Okay, uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan selamat pagi. Okay, uh, kita dah masuk kepada hari yang ke keempat. Okay, hari yang keempat, hari ini hari Khamis, 9 hari bulan. Kita ada masuk dua modul lagi. Okay, modul yang utama adalah modul 15. Okay, modul, modul ke-16 ni sebenarnya adalah bagaimana untuk uh, menulis dengan baik. Jadi yang modul 16 ni panjang sebenarnya. Jadi modul 16 ni kita akan cover sebahagian dan sebahagian ni adalah kita akan cover sendiri. Eh, maksudnya refer saja, rujuk saja bagaimana untuk penulisan bahagian-bahagian utama dalam penulisan artikel. Jadi yang yang kita akan cover hari ini akan cover penuh adalah yang nombor 15. Eh, modul yang ke-15 ni adalah pindah tesis ataupun daripada grant penyelidikan menjadi beberapa artikel jurnal. Okey, yang ni kena bincang eh sebab bagi saya kita dah apply daripada hari pertama, hari kedua dan hari ketiga, jadi hari ni kita apply. Jadi kalau kita faham daripada hari pertama sampai hari ketiga tu kita akan faham kenapa saya kongsikan modul 15 ni. Ha, jadi jika ada sebarang soalan boleh terus tanya direct eh sebab kita akan kita akan pergi daripada uh, bab 1 iaitu bab pengenalan kalau kita kata dalam dalam susunan outline lah kita akan go through daripada 1.1 uh, 1.2 ada uh, kita akan ikut susunan macam tu jadi kalau macam yang sedang mendengar ni kalau kita uh, sedang buat thesis ataupun kita sedang buat grant penyelidikan macam kita refresh lah how to write thesis how to write research grant uh, sekali jalan ni modul 15 ni kita dapat dua-dualah kalau kalau lagi-lagi yang yang mendengar ni sedang buat PhD rasanya kita dapat ilmu jugaklah bagaimana nak menulis uh, tesis dengan baik. Tapi utama kat sini bukan nak bincang berkaitan tesis tetapi bagaimana daripada progres tesis yang dah siap tu atau progres yang tengah buat, tengah buat bab satu. Adakah saya sedang buat bab satu sekarang boleh tulis artikel jurnal? Ah uh, tu soalan dia. Jawapan dia boleh. Macam mana nak buat? Ini kita akan bincang modul 15. Okey kita terus je. Okey, tapi nak kena faham tu betul, betul eh. Ha, dia ada macam sedikit simulation. Ha, jadi kalau nak kalau tak faham tanya. Okey, kita akan bincang sebanyak 120 artikel. Eh, 120 outline artikel, sorry. Eh contoh 120 outline artikel yang cover daripada bab 1 dan bab 4. Antara bab yang saya tak cover sangat adalah bab 4 iaitu bab analisis. Bagi saya bab analisis tak ada masalah. Jadi bila kita dah ada dapatan ataupun finding kita boleh je tulis artikel merujuk kepada kita punya result tu sama ada nak ikut dekat research objective, research question atau hypothesis bermaksud kalau saya ada satu objektif boleh buat satu artikel ataupun saya ada satu research question satu artikel atau satu hypothesis satu artikel atau apa-apalah jadi kadang-kadang bila ada data ni orang pusing-pusing data tu. Ha, maksudnya kita ubah suai sikit, kita apply jadi kita dapat data dan result tu kita boleh tulis beberapa artikel. Jadi bahagian bab 4 tu mungkin saya tak cover banyak. Saya cuma cerita umum je. Tapi untuk bab 1, bab pengenalan, bab 2 literature review, bab 3 methodology, bab 5 iaitu kesimpulan yang tu kita bincangkan macam mana nak tulis artikel dekat bab tersebut. So dekat sini mungkin tak ramai yang tulis dekat bab 1, bab 2, bab 3 dan bab 5. Ramai orang tulis artikel bab 4 sebab bila dah ada data dia senang nak tulis artikel. Okey. Jadi kalau nak faham uh, modul hari ni memang ada beberapa intro dekat depan ni, ada beberapa slide yang kita kena jelas baru kita faham kenapa objektif saya nak kongsi yang ni. Okey, saya baru mendaftar PhD dan master Iki, okay. boleh ke saya tulis dan terbit artikel daripada sem satu lagi? Ha, jadi yang ni yang mungkin bermain dalam minda tak. Boleh tak eh yang baru daftar PhD, master, boleh ke dia tulis dan terbit artikel? And Walaupun dia masih lagi baru iaitu sem satu. Ha, jadi jawapan dia boleh lah. Eh, jawapan dia boleh. Okey, jangan jangan pula sebelum mendaftar, sebelum mendaftar tak boleh lah. sebagai syarat penggraduat. Katakanlah saya dah siap ataupun in progress bab pengenalan chapter 1 eh ataupun chapter 1. So chapter 1 dia sedang menulis, sedang menulis. Jadi bagaimana saya nak tulis artikel? Eh kalau kat sini saya tulis lah, serius lah, boleh ke? Betul. Jadi boleh eh. Walaupun kita tengah siap ataupun tengah buat bab 1, kita pun boleh tulis artikel jurnal. Okey, tapi artikel ni belum ada literature. Ya, eh, yalah sebab kita baru siap bab 1. So tak ada literature review, tak ada metodologi, apatah lagi analisis perbincangan tu semua. Eh, kalau nak terbit artikel jurnal, penerbit boleh terima ke? Ha, jadi ini bermain dalam minda lah. Ha, yang tu gambar loading tu maksudnya, eh, boleh ke artikel tanpa ada benda ni semua ni? Boleh ke terbit? Ha, yang tu kita selalu bermain dalam persoalan lah. Eh? Jadi, okey, sekejap. Kalau saya dah dapat terbit dua artikel, Okey katakanlah syarat bergraduat nak dua artikel jurnal. Dan dua artikel jurnal tu datang daripada bab satu boleh ke ataupun dikira ke sebagai syarat bergraduat? Boleh eh? walaupun dia dekat bab satu saja, semester satu je. Jadi maksud dia, semester satu lagi saya boleh tulis dua artikel daripada bab satu dan dah boleh cukup syarat bergraduat. Boleh? Tak ada masalah. Bukanlah orang kata nak syarat bergraduat tu, artikel tu kena ada semua. Eh, bab satu saja pun boleh. Tapi as long, bab satu tu relate lah dengan topik kita. jangan Jangan kata dia buat dalam bab 1 nanti. Bila orang tengok kita punya tajuk tesis dengan bab 1, tak kena lah. Jadi kita kena pastikan bahawa tajuk yang kita buat tu ada kaitan dengan tajuk PhD kita. Okey, berapa banyak artikel yang boleh kita tulis? Contohnya, berapa banyak yang kita boleh tulis daripada bab 1 dan bab 3? Ini utamalah. Yang ini antara yang kita akan bincang. Bab 1 hingga bab 3. Berapa banyak? Berapa banyak pula bab 4? Berapa banyak pula bab 5? Jadi... Benda boleh tulis dan terbit seawal dari semester satu, kenapa nak tangguh? Benda boleh terbit banyak artikel, kenapa nak terhadkan? simpan saja pun nak buat apa kan? jadi maksud saya, kalau you buat tesis, simpan saja. yang tak ada siapa nak rujuk kita punya tesis. jadi rasa baik kita kongsi. Ha, kita terbit, ramai yang dapat manfaat. Okay. Alright. Yang ni saya nak jelaskan. Kalau tak jelaskan, nanti you all tak faham. Okay. Hari ini saya perlukan buat simulasi. simulasi maksudnya kena ambil satu contoh. Contoh ni adalah buatan sendiri, bukan contoh sebenar lah. Ini ada consider macam kita ibarat dummy lah. Eh? dami. Tapi saya cuba bawa dummy ni dalam situasi yang sebenar. Yang maksudnya contoh-contoh saya bagi ni ataupun cadangan outline tu saya refer daripada artikel. Artikel tu tajuk lain. Tapi saya ubah suai nak bawa konteks dalam dalam tajuk ni. Kita memberi andaian. Semua ada kat sini. Ada berapa orang kat sini. Ada 41 orang. Kita membuat andaian tajuk tesis kita yang ni. Kita memberi andaian simulasi tajuk tesis kita yang ni. Iaitu Sustainable Development for Malaysia Tourism Industry. Kenapa saya buat tajuk ni? Okey saya rasa ini perkara common sekarang ni. Kalau konteks dalam riset sekarang ni semua orang cerita tentang pembangunan kelestarian. Cerita sekarang ni semua kena kait dengan SDG. Sustainable Development Goal. Jadi inilah perkara dia sustainable development. Jadi tak kisahlah kat sini saya minta maaf eh. Ada yang dalam bidang agama, mungkin ada dalam bidang management, dalam bidang education, bidang kejuruteraan, bidang lain-lain, bidang bahasa. Jadi saya tak adalah mengambil bidang yang khusus untuk bidang kalian. Tapi saya ambil yang umum saja iaitu pembangunan kelestarian for Malaysia Tourism Industry. Saya ambil tourism eh. Ha, jangan marah pula orang education kenapa tak ambil education. So saya ambil umum je tourism sebab kita rindukan tourism. Ha, nak, nak apa? Nak berjalan dah tak boleh. Ha, kan? Nak melancung pun dah tak boleh. Ha, jadi kita ambil lah tourism ni. Okey. Biasa kan dalam research bila kita buat sustainable development mesti ada elemen dalam dia. Ada yang kita panggil elemen, ada kita panggil dimension, ada yang kita panggil factors, ada yang panggil pillar. So dalam sustainable development ni ada lima, ada lima bawah dia dalam sustainable development diwakili oleh culture, human, social, ekonomi dan environmental. Okey, yang ni pun kita kena tahu bukan apa. Sebab bila kita nak bincang 120 artikel tu, kadang-kadang saya tak sebut pun sustainable development, tapi saya sebut culture. Dalam tajuk tu ada perkataan human, ada perkataan social, ada perkataan ekonomi dan environmental kerana lima perkara ni adalah kita kata dia punya pillar kepada sustainable development. Kan kalau kita buat research kan kalau orang kuantitatif inilah dia punya independent variable lah. Kan? Ha, ah dia punya independent variable dia culture, human, social, economic, environment. So kalau orang kuali boleh katakan ini mungkin dia punya general ataupun initial themes. Ini ha, ni culture, human. Ha, jadi kalau orang dalam bidang engineering ke apa ke ni kita punya mechanism lah, factors. Okay, Dalam sebuah research kalau orang kata oh, apa tu sustainable development? Dalam research ni sustainable development diwakili oleh culture, human, social, economic and environment. Ha, baru kita faham. Kalau faham muka surat ni, baru kita faham nanti untuk slide demi slide selepas ini. Jadi saya jelaskan kat sini pillar kat sini boleh jadi factors, element, criteria, dimension, tema ataupun boleh ubah. Biasanya dalam sebuah penyelidikan akan ada lebih daripada satu. Dalam kursus kita ni, dalam bengkel kita ni kita akan rujuk sustainable development dalam lima perkara tadi itulah culture, human, social, economy and environment. Okey, dengan tip kita yang buat semalam, jangan kita lupa pula. Jadi kalau tulis, kalau saya kongsikan slide ni tanpa kita cover tiga hari sebelum tadi, mungkin susah nak faham. Tapi sebabkan kita dah cover sampai modul yang ke-14, jadi kita akan mudah faham untuk slide ni. Kadang-kadang saya kongsi juga slide ni dalam perkongsian satu hari. Tapi banyak yang tanya, yelah banyak benda saya nak cover. So dia tak belajar database, dia tak belajar jenis artikel. Okay, dia tak tahu yang kita dah bincang macam-macam dah sampai dah ke modul 14. Dia banyak persoalan. Tapi kalau untuk TOT ni, saya rasa you punya pemahaman akan lebih baik. Okay, kita masuk kat bab satu eh. Okay, bab satu. Okay, approach yang saya bawa kat sini adalah dari segi progress. Okay, saya cuma siap bab satu. Saya sedang buat bab satu. Mestilah kalau kita bincang penerbitan artikel jurnal Setakat mana apa yang dibuat Jangan kita tulis benda yang kita tak buat ha, Jadi sampai bila-bilalah kita tak boleh tulis artikel okay. Alright. Dalam bab pengenalan, kita ada apa? Ada latar belakang Ada penyataan masalah Ada objektif Ada persoalan kajian Ada definisi operasi Kepentingan kajian Limitasi dan kesimpulan Ini outline kan? Biasa dalam bab satu Ha, inilah elemen-elemen yang biasa dalam bab satu. Nak buat apa artikel dengan semua benda ni? Ha, saya tak boleh nak bayang apa yang saya boleh buat artikel dengan ni saja. Ha, ha, contohnya. Jadi kita boleh buat artikel berdasarkan latar belakang. Ini eh. Latar belakang kajian sahaja. Ha, kalau dekat universiti saya, 1.2. Ha, dekat 1.2 Apa yang saya boleh buat Bila latar belakang kajian saya dah siap okay, Kalau you masih ingat okay, uh, Dalam semalam ke hari kedua ke saya dah dah lupa dah tapi saya ada menyebut bahawa kita ni tulis artikel jurnal kita bawa keluar daripada research grant Atau daripada tesis tu adalah sebahagian kecil. Sebahagian kecil maksudnya mungkin kita copy paste dalam 2 3 muka surat saja. eh 2 3 muka surat saja. Pastu kita kena kembang. Ah ha, semalam saya sebut perkara ni. Bahawa audien kita siapa? Audien kita ni bukanlah supervisor dan penilai kita kena luaskan penulisan kita kerana audien yang baca ni adalah worldwide dekat Malaysia dan antarabangsa. Dari segi tahap pendidikan daripada pelajar sekolah menengah. Kan eh, sekolah menengah. Kalau you tengok sekarang ni ah ha, semalam kebetulan kalau kita tengok kalau anak-anak kita tingkatan 1 dia dah belajar dah bagaimana tulis literature. Ah ha, dia dah belajar dah literature, tingkatan 1 dah belajar literature, maksudnya dia kena buat citation dan dia kena buat rujukan. So dia kena baca buku mana-mana dan kena tulis berdasarkan Fazli 2019 menunjukkan dan anak kita yang 13 tahun pun dah belajar dah macam mana nak buat rujukan dan citation jadi kalau tanya kita kita dah dah yang buat dah buat post grad ni kan mana student-student dah sampai level SPM STPM, matrikulasi, kemudian student degree atau sijil college vocational. Jadi semua tu akan baca kita punya artikel. So bayangkan peringkatan satu pun sekarang dah kena baca artikel jurnal. Kalau dia kena buat citation. Jadi eh, wajar juga peringkatan satu tu dah kena baca jurnal. Ah ha, kalau macam anak saya tengah belajar geografi, bagilah artikel tentang geografi, tentang hakisan. Ha, jadi dia tak fahamlah, tapi lama-lama kalau dia ajar, budak peringkatan satu pun boleh faham. Okey. Jadi yang pertama dia yang ni. Ha, kita nak buat latar belakang. Tak apa. Mula-mula ni kita perlahan. Bab satu ni kita kena perlahan-perlahan sebab you nak kena faham konsep. Lepas faham konsep, kita boleh laju. Okey, yang pertama, tajuk yang kita nak buat adalah, kat sini adalah culture. Kenapa ada perkataan culture? Okey, ingat eh. Kenapa ada perkataan sustainable culture management? Bukan topik kita sustainable development ke? Ah, ha, memanglah kita punya ibu sustainable development. Tapi kita punya anak, okey, saya ulang balik. Kita punya anak apa? Ah ha, ni, kan ada culture, human, social, ekonomi, environment. Jadi untuk topik yang pertama atau artikel yang pertama, saya gunakan culture dulu. So nama penuh dia adalah sustainable culture management. You all tukarlah lah topik you all. Kan? Yang kalau kalau kita kalau kita punya topik apa? Okey. Untuk mewakilikan latar belakang, saya guna issue and trends. Saya tak ada lah tulis sini research background. Takkan kita nak tulis research background of Rasa macam pelik pula tajuk kita kalau letak kata research background kan Jadi kita nak attract orang baca artikel kita worldwide ni kan? Jadi pada student, student sekolah menengah baca Jadi kita kena keluarkan satu yang orang kata bersesuaian, relevant dan friendly lah Jadi sebenarnya apa itu latar belakang dan kalau saya mengajar, mengajar menulis tesis, latar belakang tu isu. Kan? Isu-isu yang relevant. Jadi saya tukar katakan -kata saya nak tulis ni relevant issues kan. Nak nampak lagi cantik. Bila saya explore, saya explore dengan artikel-artikel jenis dah tebik kat luar sana. Saya rasa ramai orang guna perkataan issues and trends. Sebab latar belakang pun sebenarnya dia trends. Kita cerita tentang dia punya sedikit history, sejak dia punya evolution, ada dekat-dekat latar belakang tu. Jadi saya gabungkan dua ni, issues and trends. Okay. You all boleh tukar dengan perkataan lain. Boleh, tak ada masalah. Cuma kat sini saya tunjukkan sebab saya nak bincang 120 bukan sikit banyak eh. Dan saya tak naklah tajuk saya sama. So dalam kes yang nombor satu ni saya pakai term issues and trends of topik dia sustainable culture management for Malaysia tourism industry. Okay semalam kan kita dah bincang. Kalau kat jurnal yang hantar tu, jurnal yang kita nak hantar tu tak sebut nama country, kita buanglah perkataan industri. Sorry, perkataan Malaysia. Jadilah for tourism industry saja. Tak perlulah perkataan Malaysia, tapi kalau tempat jurnal yang kita nak hantar tu Memang ada je beberapa kajian meletakkan nama country Kita maintain lah Malaysia Tourism Industry ha, Ni kena tengok eh perkataan Malaysia ni Kadang-kadang ada jurnal yang tak nak letak nama country Sebab bila letak nama country nanti uh, mengecilkan uh, Orang kata ada orang nak tengok, nak baca artikel kita tengok eh, Malaysia tak bayar lah, sebab kita bukan Malaysia ha, Jadi dia mengecilkan Jadi kalau ada yang boleh kita letak, kalau tak kita delete lah tapi yang pertama ni kat sini nak beritahu kita tengah buat latar belakang. So latar belakang tu kita wakilkan dengan issues dengan trend. Topik latar belakang kita adalah perkataan culture. Nama penuh dia Sustainable Culture Management. Okay, kita punya outline. Okay, semalam kita dah tengok dah kan macam mana orang buat literature review, macam mana orang buat paper general review. Okay, paper ni boleh pergi dalam dua ke keadaan, dua jenis. Untuk topik ni, kita boleh buat keadaan SLR pun boleh. Nak buat general review pun boleh. Tapi kalau tengok tajuk kita ni, kita buat untuk general review. Kalau kita buat SLR, mesti ada titik dua bertindih. SLR, Systematic Literature Review. Kan? Kita tulis macam tu. Tapi kalau topik ni, saya, you all boleh buat SLR tapi kena ubah sikit tajuk. Kalau nak buat general review, topik macam ni. Ah ha? maksudnya general review tu tak payah pakai SLR, tak payah propose apa-apa. Kita review je. Tetapi dalam review pun, kita kena masukkan table and figure. Supaya nampak presentation kita menarik. Okay, kita ada introduction. Kemudian kita cerita lah issues. Issues of sustainable culture management. Tak perlu letak literature review. Kita terus masuk topik. Issues of sustainable culture management. Trend of sustainable culture management. Conclusion and future agenda. Saya tambah letak perkataan future agenda adalah cadangan untuk kajian akan datang. Okay, dalam kes ni, apa yang kita tengok dekat latar belakang, apa yang you tulis dalam thesis atau research grant, cuba tengok. Apa yang boleh letak bawah issues, apa yang boleh masuk bawah trends. Ha, kalau you punya research proposal tu ataupun research uh, grant kita tu lebih kepada evolution, tukarlah kata evolution kat sini. Issues and evolution. Contohlah kalau nak tukarlah. And kalau kata trends, saya lebih suka gunakan trends sebab dia sangat sesuai, sangat match kalau kita nak tulis data belakang Cuba kita fikir balik Apa yang kita tulis kat data belakang Cuba tengok perenggan demi perenggan Apa apa kita nak buat So perenggan pertama tu Sesuai masuk kat isu Perenggan yang kedua tu Masuk kat mana lagi Isu lagi Cuba so, you asingkan Kat mana yang sesuai masuk kat isu Sesuai kat Kat mana sesuai masuk kat trends Ya yeah, betul Kalau kita dah masuk-masuk-masuk ni Baru tiga muka surat Atau baru dua muka surat Kemudian kita tambah-tambah lah Tambah-tambah tu bukanlah urgent Waktu-waktu relax Tentang waktu-waktu lain Tambah Baca balik artikel-artikel jenis sebab nak kena faham eh. Audien beza. Kita bukan 100% daripada tesis tu kita pindah dekat sini. Kita pindah dekat sini, kemudian kita kembang-kembangkan lah. Audien berbeza. Okay, kalau kita cerita terlalu banyak dekat tesis, supervisor kita kata apa? Out the scope. You kena fokus. Jangan kembang sangat. Ha, tesis ni simplified. Itu ha, tesis. Tetapi dalam artikel ni, skop kita memang kecil. Kita nak bincang isu entrance je. Jadi kita boleh tambah lagi beberapa artikel untuk kita site. Kita kembangkan lagi. Ha, jadilah siap satu artikel. Jadi dah simpan kat folder. Okey, ni artikel nombor satu. Ha, buat masa ni tiga muka surat. Tak apalah. Minggu depan rajin buat tambah lagi satu perenggan. Ha, buat lagi satu perenggan. Sedar-sedar, eh eh. Dah masuk Oktober. Artikel pertama kita ni dah, dah ada enam muka surat. Cukuplah. Boleh dah hantar dekat publisher. Um, ha, itu maksud saya. Kan kita nak, saya nak tunjuk bagaimana nak tulis artikel dengan banyak. Bukanlah pulun hari ini nak siapkan paper nombor satu, tak semestinya. And, jadi kita buka folder. Jadi buka folder tu banyak ni. Saya boleh terbitkan 20 artikelnya. Ini saya dah saya dah buat dah outline siap-siap. Saya dah masukkan apa yang patut dah. Ha, nanti bila dia free, nanti saya tambah baik. Ataupun ajak ajak kawan-kawan. Ha, ini pun penting juga ni. Kita dah buat tiga muka surat, kita dah buat outline kan. You nak ajak kawan researcher lain. Time ni lah ajak. Okay, kau sambung sikit, kau tambah-tambah dekat isu ni. Aku dah buat dah, nanti kau tambahlah lah sikit. Trend ni kau tambahlah lagi. Ha, itu cara dia nak buat collaborate. Cara dia, kita boleh mulakan cara macam tu. Okay, jangan lupa lah kat tips. Ha, kan? Kalau tengok tajuk biasa ni, biasa ni. Tapi apa yang boleh menyebabkan uh, menyebabkan uh, publisher tu tak boleh nak tolak artikel kita? Ha, okay, yang pertama adalah presentation. Ha, gunalah apa, word clouds ke, lain-lain dalam tu. Ha, lagi apa? kita punya uh, scol uh, kita punya affiliation kan you menulis dengan antarabangsa ha, contohnya walaupun kajian tentang di malaysia tourism tetapi dalam penulis tu daripada you dan rakan lain ha, mungkin daripada UK seorang jadi publisher kata artikel ni biasa tapi ada collaboration dan itu kita belajar tips tu biar nampak biasa tapi publisher sebab salah tapi dia, dia tak sebab salah kalau saya di publisher, topik ni saya terima tau. Sebab saya tahu topik ni memang ramai orang akan search kat Google. Kan nak tahu isu kan? Apa isu tourism? Apa isu dekat sustainable ni? So bila orang type dekat Google, akan temu artikel ni. Dan artikel ni, dia friendly untuk semua bidang. Bidang engineering pun boleh. Bidang management pun boleh. Bidang education pun boleh. Walaupun kat sini sebut tourism, tapi kita nak tahu isu umum. Apa isu sustainable? Jadi semua bidang pun boleh. Ha, jadi ini kelebihan artikel yang pertama yang kita boleh buat. Ha, minta maaf eh. Yang untuk nombor satu saya cerita lama sikit. Okey, kita dah selesai dah satu artikel. Okey, kita masih lagi dekat latar belakang. So, berapa banyak latar belakang ni boleh tulis artikel? Ha, baru satu kita pergi culture je. Kan, kan kalau kita tulis thesis, kalau kita ada, uh, kita cover lima, lima topik, subtopik. So, kena selit-selit lah perkaitan culture dalam latar belakang. Yang nombor dua dekat data belakang. Okay, kita pergi nombor dua. Nombor dua, setelah sustainable culture, kita buat human pula. Human pula. Kita punya factors kedua dalam kita punya topik tu. Ha, human kan? Ha, jadi culture ni human. Nama penuh dia sustainable human development. Okey, Saya tak adalah pakai isu and trends. Takkan nanti dalam CV kita say isu and trend, isu and trend kan? Tukar-tukarlah sikit. So yang kedua ni nama dia issues and considerations. Uh, issues and Considerations Saya tukar sikit perkataan Consideration Macam mana saya dapat perkataan Consideration ni Saya pun explore juga Buka satu publisher Tengok jurnal dia Buka-buka apa pair yang bagus Ada satu artikel tu guna perkataan Issues and Consideration oh, Menarik juga perkataan Consideration ni Jadi kat sini yang saya cadangkan Nama pun cadangkan Kalau you nak tukar perkataan lain pun boleh Idea yang kedua Topik yang kedua itu Human Development For Malaysia tourism industry Yang berakang ni pun ikutlah Nak letak Malaysia boleh Nak letak tourism industry boleh Tak nak sebut kata tourism industry pun tak apa Kita ambil general Tourism ni Dia adalah service industry Boleh je buat Issues and consideration of sustainable human development For service industry Tak semestinya kena sebut tourism ha, Sebut service industry pun Boleh Okay kita punya outline sama macam tadi Introduction Kemudian mulakan dengan isu, kita tulislah issues of sustainable human development. Okey, yang ini kita pakai consideration eh. Jadi consideration of sustainable human development, conclusion and future agenda. Okey, tajuk kita ni pun kena custom eh. Kalau you all dah hantar journal, sorry, you all dah decide journal mana, make sure lah you punya title ni match dengan dia punya nama jurnal dengan scope of journal. Ha, kan? Ini saya dummy je saya nak tunjukkan bahawa nak dapatkan idea okey artikel kedua kita boleh buat daripada latar belakang saja eh, dengan dengan kita relatekan dengan human okey mungkin you copy paste daripada tesis mungkin dapat satu muka surat setengah aja tak apalah kembangkanlah lepas tu okey tapi kita dah dapat dah artikel yang kedua ingat artikel pertama dengan kedua ni ini adalah artikel yang bagi saya tarikan ramai ramai yang akan baca ni santai-santai aja Nota dalam kelas boleh. Siapa yang ajar, siapa yang ajar subjek A sustainable Development ni Boleh, boleh gunakan artikel ni eh, Sebagai pengajaran dalam kelas um, Jadi Dia no, jadi macam nota lah jadi, Sebab tu kita tulis General Review General Review ni ha, Santai saja Okay kita pergi Yang nombor tiga Ini nombor dua Kita pergi nombor tiga Nombor tiga keyword dia Social Jadi nama penuh dia adalah Sustainable Social Responsibility Okay Jadi kita dah pakai tadi apa Issues and Trends Issues and Consideration Yang ketiga kita pakai Trends Trends and connection. Masih lagi dalam latar belakang. Takkan kita nak pakai issue and trend, issue and trend. Tukar-tukarlah. Sebab dalam CV kita supaya nampak cantik. Supaya tak adalah nampak sama. Jodoh artikel kita kan. Yang ketiga, trends and connections of sustainable social responsibility for Malaysia tourism industry. Macam saya sebutkan tadilah tajuk ni boleh diubah suai nak masukkan Malaysia ke tak nak keluarkan ke tourism ni nak letak ke ataupun nak gantikan Service industri pun boleh. Jadi kat sini trends and connection jadi outline dia introduction trends of sustainable social responsibility connection of sustainable social responsibility conclusion and future agenda. Okey lupa nak highlight. Eh boleh ke satu artikel empat outline ni? You tak ingat yang kita bedah kan contoh subjek universities and entrepreneurship tu macam mana online dia Kan dia ada intro apa tu apa dia ada apa ni teknologi transfer apa tu dia ada apa knowledge spillover apa tu ada human apa entrepreneurship capital tu conclusion bukan macam ni ke ha beza dia dia lima lah empat pun boleh jadi sebenarnya kita dah review dah paper, -paper general review kan so kita boleh Oh saya nak buat lima terpulanglah lah nak buat lima Buat satu lagi tak ada masalah ha, Cuba saya kata Ini basic dia Kalau you nak buat Online jadi lima ke Nak jadi enam ke terpulanglah. lah ha, Tapi kalau saja saya Saya tak recommendkan Tiga Tiga maksudnya Intro, trend, conclusion Sikit sangat Tiga tu At least empat At least Empat Sebab kita pun dah tengok dah kan Yang, yang kita kan bedah Uh, hari hari kedua, hari ketiga dan kita nampak contoh hari kedua lah especially eh, kan? bukan semalam hari kedua kita bedah kan jadi kita nampak contoh-contoh orang buat general review Okay seterusnya bila dah tadi issues and trends issues and uh, apa issues and consideration yang tiga ni trends and connection yang keempat kita pakai apa pula kita gunakan untuk ekonomi pula. Okey, kat sini kalau you perasan, dia tetap issues and trends. Dia tetap issues and trend. Tapi saya besarkan, dia jadi current issues and emerging trends ah ha, nampak macam panjang sikit padahal keyword dia tetap issues and trends tapi kita buat current issues and emerging trends mungkin ada orang yang type current issues sustainable ni ha, jadi dapatlah artikel kita okey topik dia ekonomi nama panjang dia sustainable economic growth okey jadi outline kita introduction okey kemudian current issues of sustainable economic growth emerging trends of sustainable economic growth Kemudian conclusion and future agenda. Ha, tengok. Latar belakang dapat buat 4 artikel dah. Yang terakhir yang kelima. Sebab kita ada lima. Kita gunakan untuk environmental pula. Trends and patterns. Ha, saya gunakan patterns pula. Corak kan. Eh? Trends and patterns of sustainable environmental practice for tourism industry. Ini keyword dia environmental. So kita mulakan introduction. Trends of sustainable environmental practice. Okay, pattern of sustainable environment practice, conclusion and future agenda. Okay, saya nak buat conclusion eh. Untuk latar belakang dia ada environment. Okay, dia ada economic. Dia ada socials. Dia ada human. Dan dia ada culture. Yang ni kita menunjuk pada tajuk kita tadi ni. Ha, kan dalam kursus ini, topik kita adalah sustainable development yang diwakili oleh lima pilar ni atau factors, element, kriteria, dimension, tema ataupun ubah yang ada culture, human, social, economic, environment. Jadi untuk latar belakang kita kena slate ke lima-lima ni dah ada eh. Sikit sebanyak dah cerita lima ni sikit-sikit dah ada kat latar belakang. Jadi keyword culture, keyword human, keyword social, keyword economic dan environmental ni perlu ada dekat research background. Jadi kita tulislah satu artikel kepada kelima-lima ni. Okey, saya pakai untuk mewakilkan, untuk mewakilkan research background. perkataan research background tu saya ganti dengan issues and trends, issues and consideration, trends and connection, current issue and emerging trends, trends and patterns. Ha kan jadi kita buatlah so topik ni boleh letak nama Malaysia tak nak sebut nama Malaysia pun boleh ha ni tak ada sebut kan ha yang ni ada sebut Malaysia tourism industry yang ni tak ada sebut tourism industry ataupun nak tukar perkataan tourism industry tu kepada services industry ha service industry pun boleh jadi kita dah siap dah data belakang tapi saya ulang balik bila you ambil degree thesis pindah kat sini ada yang boleh buat tiga muka surat ada yang jadi dua muka surat je ada yang jadi satu muka surat je tak apalah a good start. tapi lepas, lepas tu, you tambah-tambah lah. Tapi yang tambah-tambah tu mungkin you tak boleh ambil katesis tesis. Kat tesis, Puan dah pesan dah. Latar belakang simple je. Saya nak straight forward je. Tangan banyak-banyak tangan. kemang luar-luar sangat. Pasan tak? Kadang-kadang kita tulis banyak tau. Kita tulis sampai 10 muka surat. Puan potong. Dia buang. Eh, saya tak nak ni. Saya tak nak ni. Saya tak nak. Nak buang. Nak letak kat mana yang yang Puan tak nak tu? Lelah kita buang saja kan? Buat apa? Buang. Boleh buat artikel. Cuba you bayangkan. Kali saya, kalau saya bayangkan sama saya doktorate, saya memang banyak sangat proposal saya kena reject. Tapi saya bersyukur sangat sebab uh, saya punya proposal reject tu. Kalau proposal tak reject tu saya jenis orang yang tak bukan pemikir yang baik. Bila bila buat proposal ni hantar tak banyaklah dalam 6 muka surat. saya kata topik ni tak kuat, Fazli tak strong. Okay, kita boleh explore benda lain. Uh, jadi mungkin kita frust, kecewa nak buat benda lain. Tapi bila daripada satu proposal kepada proposal kedua, proposal ketiga, bila kena reject, kita makin lama makin makin mahir tau mahir nak tulis proposal. Jadi ketika tu bila saya dah habis doktorate, saya letak kat file saya, saya ada berbelas proposal yang kena reject. Tapi yang bestnya, semua tu dah jadi artikel jurnal lah. Semua tu dah jadi artikel, artikel jurnal. Jadi kalau tanya saya bersyukur lah. Dengan diajar begitu, saya jadi macam uh, agak strong sikit nak buat proposal. Yang kedua adalah saya tak terfikir pun akhirnya nanti proposal tu boleh convert menjadi artikel, artikel jurnal. Okey. Alright. Okey, doktor nak tanya. Okey, boleh. Doktor kata yang proposal dia kena reject tu doktor dah buat artikel. So is it a research article or just a concept paper? Konsep je. Sebab Sebab tak ada apa-apa kan? Kan yang yang mula-mula bukan bukan ada bab 2 bab 3 lagi. Kan kita nak bincang dengan supervisor topik ni, supervisor kata topik ni macam bidang kita dah banyak orang cover, topik ni macam Fazli susah you nak buat literature review kan biasa tu. Sem satu punya orang kata Memang scratch scratch saya jumpa personal exercise setiap minggu. Setiap hari Jumaat pukul 3 petang dia memang nak jumpa nak nak, nak tengok progress saya. Jadi cuba bayangkan dalam situasi saya. Ah uh, antara minggu ni Uh, buat separuh. Uh, Prof, minggu depan saya buat proposal penuh. Okay, dia kata, okey. Hantar lima buku serat. Itu uh, dia bincang. Dia merah -merahkan. Fazli tak sesuai. Bagus. Sponsor dia, dia beritahu, bagilah justifikasi. Uh, you nanti kalau buat data collection ni susah. Uh, topik ni susah. Cek literature review. Kita malik pun sedih je kan. Buat proposal lagi. Jadi, kita punya jenis semester satu, semester dua. Saya cakap terus terang, idea saya cuma lepas masa semester dua. Macam uh, bayangkan semester satu, semester dua tu uh, dalam tempoh beberapa bulan, termasuk cuti Dekat situ berapa bulan kan Dekat almost tahun Almost tahun Jadi you bayangkan Orang yang buat Scratch paper Scratch idea untuk setahun Berapa banyak proposal dia dapat Lepas, Tapi of course lah doktor Jadi bila kita ambil daripada yang kena reject tu pun tak adalah terus sumbat je kan kita bagi hmm. nafas baru update literature review kita kembang sikit buat yes. presentation letak okay. table tak apa jadi dia jadilah satu artikel yang bersesuaian ah, right. ah, ah, terima kasih banyak doktor ah, cuma ketika cuma ketika tu zaman-zaman tu orang kata tak adalah semua kata scopus dengan web of science kan ketika tu kita consider nak nak belajar je tulis artikel saya terbeik je kat mana-mana asal percuma asal dia online dia tak ada index pun asalkan saya tak bayar. Ah, ha, tu yang saya target dululah. Zaman-zaman 2012, 2013 tu learning process. Saya tak kisah pun asal dia free. Saya kata jenis ni free. Jenis free. Okey tak apa saya hantar. Tapi tak ada index tak apa. Tak ada index pun tak apa. Jadi kat tu learning process saya lah. Ha, tapi kalau tanya saya pun kadang-kadang. Kalau tanya saya, saya akan hantar juga jenis tu. Janji platform dia adalah percuma lah. Saya suka hantar kat universiti. Cuma satu je masalah kat universiti ni. Universiti tak buat marketing. Jadi bila universiti tak buat marketing, artikel kita pun duduk dulu dan diam, diam je. Ha, sebab tu tak ada. Sebab tu, kita buka MySite. Yang kita bincang MySite kan. Apa yang berlaku kat MySite. Memang kita nak support jenis kat Malaysia MySite. Tapi citation slow. Itu je isu dia. Itu menyebabkan orang-orang nak tulis artikel agak kecewa lah. Sebab kita tulis artikel nak bagi ramai yang baca. Tapi akhirnya tak ramai orang baca. Itulah logik dia. Kalau kata ramai baca, of course citation pun akan nak akan tinggi kan. Okey, kita baru selesai dekat latar belakang, okey. Nanti saya go through eh, saya nak habiskan bab satu je. Habiskan bab satu, kan nanti saya akan buka lah Q&A yang panjang sikit, okey. Alright, sebab kita tak nak hilang momentum ni. Okey, kita dah bayangkan dah siap dah latar belakang, kita nak pergi yang kedua, penyataan masalah. Okey, penyataan masalah. Okey, penyataan masalah ni saya saya seru jujur, saya tak boleh buat banyak artikel. Saya boleh buat satu artikel je. Ha, kan, ya? penyataan masalah. Kan? Kalau dalam macam bidang saya ni penyataan masalah satu dua perenggan je. Tapi sebenarnya problem statement boleh buat satu artikel. Okey. Kalau kalau data belakang tadi kita pakai contoh kita pakai issues and trends. Tetapi untuk problem statement challenge and obstacles. Ha, cabaran dan halangan. Okey, kita punya topik kita tak payahlah pergi satu-satu kan. Ha, akan jadi lima pula paper dekat problem statement kita ni. Kita ambil ibu sajalah sustainable development. Kita tak ambil culture, kita tak ambil human, kita tak ambil ekonomi tapi kita ambil ibu saja. Okay, for Malaysia tourism industry pun terpulang. Nak pakai Malaysia, nak buang Malaysia pun boleh. Nak tukar perkataan tourism pada services industry pun boleh. Okay, jadi untuk problem statement ni, so ada introduction, challenge of sustainable developments, obstacle of sustainable development, conclusion and future agenda. Okay, saya pecahkan dua ni macam mana. Dalam problem statement saya, kalau yang saya tulis tu, penyataan masalah ke arah benda yang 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 berlaku sekarang. Apa yang berlaku sekarang, berlaku yang sebelum ni, apa cabaran nak buat topik sustainable development? You cerita kan, permasalahan. Itu saya duduk dekat nombor dua. Tapi bila saya nak buat research, sebab dalam problem statement kena cerita juga research problem. Masalah penyelidikan. So masalah penyelidikan tu saya letak bawah obstacles. Ha, jadi saya tengoklah perenggan yang saya tulis dekat, dekat problem statement tu, dekat mana sesuai masuk bawah challenge, yang mana sesuai masuk dalam Outtakers Bila copy paste masuk dalam ni Mungkin dapat satu dua muka surat je Tak apalah untuk starting point Bila you dah masuk introduction sikit Dah masuk kat conclusion sikit Kalau seminggu sekali update sikit Update sikit update sikit Kalau kata habis slow pun sebulan siap lah Kat sini juga saya cadangkan tadi Buatlah collaboration dengan kawan-kawan Eh jom kita buat artikel challenge Outtakes ni Aku dah buat dah dua muka surat Online pun dah ready Korang tengah slot in je Masuk-masuk update-update je Ha, jadi Tapi kena cerita kat dia lah Kita faham Dia tak faham Kita dah belajar dah uh, TOT Ada dah Berapa semalam 120 tips uh, Dia tak tahu 120 tips tu Takut jadi dia buat Tak faham Jadi kita Kita walaupun uh, teng Kalau contoh kan Walaupun simple Tapi kalau tengok kat challenge pun Citation kita semua 2020 2021 2019 Tak ada lama-lama ha, Sebab kita tahu Kita biasa Kita biasa Ni artikel ni biasa ni Macam mana nak jadi luar biasa citation terbaru kalau nak hantar dekat Emerald semua citation dekat Emerald Or kita punya collaboration authors pun daripada kita dan antarabangsa maksud saya kita sedar kita orang biasa macam mana nak jadikan luar biasa kenalah usahakan ha jadi kan jadi tak ada kekuatan sangat sebenarnya kekuatan kat sini nombor satu, artikel ni bagus publisher kata topik ni ramai orang search kat engine Ha, ramai orang cari perkaitan challenge sustainable development ni dan sebagainya. Ni baguslah topik dia. Dan topik ni pula tak ada data. Bila tak ada data, dia punya pembacaan lebih luas. Ha, orang kampung boleh baca, duduk kedai kopi boleh baca, government boleh baca, sekolah, budak sekolah menengah boleh baca, worldwide boleh baca. Itu kelebihan dia dari segi demand, dari segi user yang nak baca. So, akan tingkatkan citation. Kita pula bantu dia markah KPI yang paling tinggi iaitu collaboration. Dekat situ. Kemudian kita punya citation pun 5 tahun kini. Kemudian dia penting kita kena cite journal dia. Kena cite journal family dia. Kita kena cite publisher dia. Yang banyak pun rujukan kita semua daripada journal. Jadi kita memenuhi spek dia. Jadi kat situ kita menang. Kat situlah kita menang akhirnya. Kita boleh terbit. Tapi secara umum kalau orang tengok, eh, simple. Memanglah simple. Kita pun kena jujur. Memang betul simple. Sebab ini latar belakang. Eh. Belum ada literature, belum buat research lagi, belum baru kat latar belakang. Dan kita pun kena setujulah bahawa benda ni adalah benda yang simple, benda yang mudah. Tapi nak tulis artikel bukan benda yang mudah. Kena cari artikel, kena cari citation dan sebagainya. Tapi kita kena setuju bahawa ini adalah bahagian mudah. Sebab kita masih lagi dekat latar belakang sahaja. Okay, sorry. Yang ini penyataan masalah. Ha, ini penyataan masalah. Jadi kita gantikan problem statement. Macam tadilah, research background saya gantikan dengan issues and trends. Kalau untuk problem statement saya gantikan dengan challenge and obstacles. Jadi you nak tukar perkataan ni pun boleh. Ha, kalau rasa tak nak gunakan perkataan obstacles, you nak gunakan perkataan opportunity ke atau sebagainya gunakanlah. Kalau kalau you tanya saya, kenapa saya gunakan obstacles? Bukanlah saya saya saja tulis eh yang saya terus terang eh 120 yang saya saya tulis ni bukan saja-saja letak. Saya review, tengok artikel, oh menarik tajuk dia. Challenge of Taker. Cuba dia buat topik lain lah. Dia tak adalah buat sustainable development. Cuma dia pergi gunakan perkataan challenge and obstacles. Saya pun tengoklah saya baca lah apa benda yang challenge of ni. Okey, dia buat macam ni. Jadi saya lah idea, saya buat buatlah dummy, saya letaklah kat sini sustainable development. Kalau you Google perkataan ni, challenge of takers sustainable development memang tak ada lah. Memang tak ada orang buat ni lagi. Cuma kat sini kan saya kata saya nak buat dami. Saya nak tunjukkan bahawa bagaimana saya nak dami dalam problem statement saja macam mana nak buat artikel. So ni outline dia, intro, challenge of sustainable development, obstacle of sustainable development, conclusion and future agenda. Okey. Jadi yang ni ada based pada problem statement. Okey. Kan saya cakap problem statement saya boleh buat satu artikel je. Okey, cuma bayangkan Tadi, ada sahabat kita yang boleh buat 6 artikel. Okay, boleh buat 6 artikel lah. 5 latar belakang, 1 daripada problem statement. Mungkin ada orang boleh buat 6. Mungkin ada orang boleh buat 5. 4 latar belakang tadi, 1 problem statement. Ada yang boleh buat 3 je. Sebab dia boleh buat 2 je paper dekat latar belakang. Boleh buat 1 problem statement. Dan mungkin ada logik dia, rasional je, mungkin ada orang boleh buat 2 je. 1 paper latar belakang, 1 paper problem statement. Ini final kalau you all tak boleh buat. Kalau tak boleh buat tadi, gabungkan latar belakang dengan kajian penyataan masalah. Ni gabungkan kedua-dua kan. Gabungkan latar belakang dengan penyataan masalah. Gabungkan dia jadi macam ni. Ni gabung ya. Eh? Research background dan problem statement digabungkan jadi issues and challenge. Okay. Semua latar belakang duduk bawah issues. Habis cerita. Semua problem statement duduk bawah challenge. Ini paling senang lah. Kalau you all tak boleh nak buat, saya tak boleh nak kata apa dah. And ini paper pertama je. Letak je semua data belakang kita, letak bawah issues, problem statement, terus letak bawah challenge. Jadi topik kita, issues and challenge of sustainable development for Malaysia, tourism industry. Dah siap satu artikel. Kalau ini you all tak boleh nak buat, saya tak boleh nak kata apalah. Sebab ni benda basic. Ni benda basic. Jadi bab satu dah boleh tulis artikel. Ini orang kata, ni dah boleh buat dah. Ni dah boleh buat dah. Senang cerita sebenarnya dekat bab satu ni, semua orang boleh buat. Habis minimum dua. Kalau you tak boleh buat dua tu something wrong lah. Um, minimum buat satu boleh buat dua. ini ha, contoh. Tadi dah ada orang boleh buat enam. Ada orang boleh buat lima. Ada orang boleh buat empat. Ada orang boleh buat tiga. Boleh buat dua. So sekarang ni at least gabungan research background dan problem statement tu boleh buat satu. Gabungkan jadi issues and challenge. Okay issue and challenge ni very good. Orang kata yang pair yang sangat baik lah. Sebab kita tengok kalau kita type dekat search engine memang ramai orang pakai guna perkataan issue and challenge. So issue itu adalah latar belakang challenge tu adalah you punya problem statement. Kalau nak tukar pun tak ada masalah tapi niat dia macam tu. Issues ni untuk kita punya latar belakang, challenge ni adalah untuk problem statement. Kalau nak tukar nak guna obstacles pun boleh tak ada masalah. Eh? Jadi idea dia boleh buat satu artikel. Ni paper ni. Kalau tiba-tiba supervisor kata Fazli, katalah saya kan proposal banyak kena reject. Fazli study pasal sustainable development, Okay, okay, Saya study sustainable development. Agak-agak apa yang saya type dekat dekat, dekat Google tu. Ha, saya pun type lah perkataan sustainable development kan. Lepas tu banyak keluar. Tiba-tiba jumpa satu artikel issues and challenges sustainable development. Agak-agak kita download tak? Mestilah download. Saya nak tahu apa isu sustainable development ni. Apa challenge cabaran nak buat sustainable development ni. Jadi artikel tu automatic saya akan download. Jadi sebab tu publisher tahu topik macam ni akan meningkatkan download. Lepas download citation lah apa lagi kan. Okay, ini idea yang saya rasa saya nak tunjukkan juga bahawa dekat bab satu mesti kita boleh tulis paling tidak. Dia tinggal malas dia ataupun jenis uh, mungkin ada orang ada orang prinsip ataupun tak tahulah mungkin perfectionist ke ah, saya tak nak lah tulis artikel bab satu awal lagi. Ah, tu bukan perfectionist, tu negatif. Ah, kan? Kalau tanya saya, kita dah boleh dah tulis artikel. Awalnya, dah awal macam mana? Dah ni je yang kita boleh buat. Apa je apa yang saya boleh buat? You tanya saya. Saya dah siap dah latar belakang dan penyata masalah. Apa saya boleh buat? Ni lah. Takkan kata ah ha, nantilah dulu, ah ha, belum siap lagi, apalah. Ah ha, jadi you cari jalan negatif. Padahal kita dah boleh daripada sem satu lagi dah boleh tulis artikel sebab latar belakang dan penyata masalah tu dah dah buat. Okey. Tapi tak apalah artikel ya ongoing, you pergi proposal defense, Tiba-tiba bab satu dia suruh tukar latar belakang, problem statement tak jelas. Tak apalah itu. Itu part of the thesis. Tapi artikel ni kita punya jenis. Kan? Artikel kita boleh terbit. Tak apalah. Okey lah. Ha, kan? Cuma nanti bila kita sampai proposal defense kan kena betul. Tak apalah itu untuk penambahbaikan dalam thesis. Artikel dah terbit, terbit. Ha, Okey. Valid. Valid lah. Jadi jangan jangan you kena tukar uh, sampai kat defense proposal. Proposal defense. Panel kata, uh, kita tak nak buat perkataan sustainable development eh. Tak nak dah buat kita buat knowledge management. Ah ha, tu tak boleh buat apalah, lah. kena buat thesis, kena buat artikel barulah. Lari jauh tu sustainable development dengan knowledge management. Lari jauh. Ha, jadi kalau lari jauh tu macam susah sikit. Kalau you perasan tadi, kenapa saya letak perkataan sustainable ni? Kenapa saya letak perkataan sustainable? Kenapa ada perkataan sustainable? Kenapa ada perkataan sustainable ni? Sebab kalau orang refer tajuk thesis kita dengan tajuk artikel kita ada kaitan. Ha, saya tak nak nanti nak bersilat-silat lah. Oh ini saya punya tajuk PhD lah. Eh apa tajuk PhD dengan tajuk artikel lain lah? Kita kena bersilat-silat lah kan. Ha, jadi nak ada keterkaitan. Okay. Saya, sebelum nak masuk ke pentingan kajian, saya nak buka lah kalau ada soalan. Okay. Boleh tak kalau sesuatu pemulih ubah yang ada lima konstruk kita pecahkan jadi lima artikel literature review? Boleh? Nah, nanti dah dulu Nadilah tanya literature review. Kita masuk bab satu, baru bab satu. Ha, nanti nak buat dekat literature review pun boleh. Bab literature review cerita lain. Ha, kita kita explore bab satu dulu. Ha, nanti saya tunjuk macam mana nak buat bila kita dah kita dah masuk kat literature review. Saya punya konsep, saya nak bawa hari ni, kita nak go through by progress. Okay, saya baru SEM 1, baru siap dekat rata belakang dengan penyataan masalah. Apa artikel dah boleh buat? Ha, nanti lepas ni, saya dah siap kepentingan kajian. Apa saya boleh buat artikel dekat kepentingan kajian? dan ha, nanti dah masuk bab 2 teori ha, apa artikel yang boleh buat kalau saya dah cerita pasal teori saya dah cerita pasal model apa yang artikel kita boleh buat cerita pasal model dekat literature review saya dah cerita dah pemboleh ubah independent variable apa yang saya nak buat artikel dekat independent variable okey saya bagi intro lah sebab dah tanya soalan literature review tu satu section satu artikel 2.2 satu artikel 2.3 satu artikel 2.4 satu artikel 2.5 satu artikel kalau ada 2.51, 2.51 satu, satu artikel 2.52 satu artikel Kita boleh buat macam tu Itu yang saya nak guide Bukanlah saya bagi 120 Semua orang kat sini boleh terbit 120 Itu maksimum dia ha, Mungkin ada orang dapat separuh Dapat 60 je Mungkin dapat suku Dapat 40 dia Itu pun dah banyak kan Jadi kalau tanya saya Selama ni fikir Satu thesis boleh buat dua artikel je Tapi kat sini kita fikirkan Macam mana dia boleh jadi sampai 120 artikel ha, eh? Okay Alright Clear eh ada soalan tak nak tanya berkaitan sebab bab satu ni memang kita punya orang kata asas dia lah. Kalau kita dah faham bab satu, kita boleh go through bab dua, bab tiga dengan mudah nanti. Eh? Ni nama ni pindah tesis. Ha, ni baru betul-betul. Minta maaf dulu saya pernah pergi satu bengkel lebih kurang lah. Workshop ke khusus. Bila dia cerita pindah tesis tu macam, oh ini macam bukan pindah is something like kita panggil keywords dia simplified daripada tesis jadi simplified jadi artikel journal. Jadi saya kurang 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 ngam perkataan pindah tu. Jadi lama-lama tu saya explore ni. Memang saya tak jumpa. Bukannya kata saya pandai tak. Mungkin saya saya ni jenis orang yang macam mencari sesuatu yang lebih mudah pada peringkat tu. Eh, susahnya. Sayang tadi sini sayang kan. Jadi explore ni Google, bukan Google lah pergi kat publisher explore. Akhirnya satu hari tu saya terfikir. Ingat 2015. 2015? Eh sorry. 2016. 2016 2017. Tiba-tiba ada satu universiti tu bagi saya bagi saya satu topik nama dia pindah tesis. Dia nak bagi saya 2 minggu. Saya kata boleh tak kita go through 2 bulan lagi? Kenapa? Saya tak study lagi benda ni. Jadi 2 bulan tu saya study saya dapat keluarkan yang pertama, uh, siri yang pertama saya mengajar saya keluar 30 tip. Sorry, 30 artikel daripada tesis. Macam mana nak berada tesis boleh keluarkan 30 artikel. Uh, lepas tu saya jadi macam orang kata Uh, it's something like macam ketagih jugalah kan. Kita pun explore, explore, explore. Jadi 40, jadi 50. Sampailah kat sini jadi 120. Saya tengah buat lagi sebenarnya. Uh, tengah buat lagi cuma saya saya tak confident nak deliver. Saya takut saya shock sendiri. Uh, nanti mungkin lama-lama nanti mungkin batch yang keempat, batch yang kelima nanti mungkin dia bukan 120. Mungkin dah pergi 130 dan sebagainya. Nah, tapi ini idea saya nak beritahu bukan nak kata okay semua orang kena buat 120. Tak. Saya nak bagi macam tadi kan, eh? tak terfikir pun. Ha, tu dia. Itu betul saya setuju. Tak terfikir. Jadi saya nak bantu untuk you ke arah itu. Saya bantu ke situ. Dan tugas untuk jadikan artikel penuh tu tugas you all lah. Tugas kita lah. Usaha kita bersungguh-sungguh, nak buat kolaboratif, ajak kawan-kawan. Ini katakan, contohlah saya minta maaf saya bahasa saya kan. Oh kita nak tulis artikel. Eh jom tulis artikel. Kau ni sombong lah tak tulis artikel. Kadang-kadang kan kita memang nak nak berkolaboratif tapi kita kekangan kerja dan sebagainya. Kadang-kadang sekarang ni okey kita kita menunggu orang. Orang offer kita jom buat artikel. So sekarang ni tak payah dah. Biar kita mulakan dulu. Apa-apa kita mulakan dulu. Okey, aku dah ada dah satu topik ni, issue and challenge. Aku dah buat dah dua muka surat. Jom kau buat sikit. Ah, ha, tu kawan kita lagi seorang seorang kau buat sikit, kau top up dekat issues, seorang lagi top up dekat challenge. Ah, ha, dah tulis artikel tiga orang nama. Ah, ha, kan? Jadi top up, top up sikit. Bila kita dah siap semua ni, tapi kita invite satu profesor dekat UK. Biar dia nampak elok sikit sebab semua dah siap kan. Okey, kita hantar kat prof, minta dia, kita ajak collaborate dengan dia. Nanti prof boleh advise apa lagi kita nak tambah dan sebagainya. Kalau prof nak adjust, nak tambah pun boleh. Okey, kita ajak. Jadi dah empat orang. Ah, siaplah paper ni. Kalau tidak, asyik-asyik tiap-tiap minggu, tiap-tiap bulan, Oh, kita nak tulis artikel tapi kena buat collaboration. Nak buat artikel apa eh? Nak buat apa eh? Ha, sampai bila-bila lah eh tu tak selesai. Jadi kita nak satu benda yang orang kata positif, nak kata yang konsisten. Ha, jadi contoh dia macam ni. Tak apalah nak tunggu orang lain invite kita payah, kita invite orang. Ha, kita yang mulakan. Okay, uh, okay, biasa bahagian latar belakang kita mungkin tidak gunakan letters rujukan 5 tahun. Tak, sadik silap. Saya akan guna 5 tahun. Sebab kalau you nak tahu, yang ni, ini kalau Viva saya akan tanya, ni apa salah latar belakang tahun lama? ini memang school of thought orang berbeza-beza lah. Tapi school of thought saya bukan menghalang yang lama. Kalau sebut yang lama sekadar nyatakan, oh citation 1940, tak apa, kita, kita biarkan. Sebab dia nyatakan, dia bukan perbincangan. Kalau penulisan perbincangan, dia kena 5 tahun terkini. Ha, apa beza antara nyata dan perbincangan? Okey, dalam konteks perkara ini dipolopori oleh bla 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 pada tahun 1949. Ah ha, tu tu nyatakan. Jangan kita tiba dia nyatakan. Okey, uh, kemudian you bincang. Ini kerana uh, ini kerana tu ah ha, tu dah perbincangan. Uh, itu kena ada citation yang terbaru sebab latar belakang tu isu terkini. Kalau you tulis benda lama, tak relevan dah. Kita kata, "Eh, apa salah latar belakang dia lama? Tak sesuai buat research. Benda lama dah settle lama dah. Kenapa nak cerita isu lama kat sini? Kita nak selesai perkara relevan yang sekarang ni. Apa isu semasa dia? Apa isu terkini dia? Sebab kalau ambil isu lama, tak bersesuaian. Ha, tapi tengoklah bidang. Tengoklah bidang dia tadi apa. Kalau orang bidang sejarah, kan? contoh dalam bidang agama, tak apalah citation lama-lama. Tapi kalau you menyelesaikan isu semasa, Ha, itu soalan pertama saya kalau tanya kat student, kalau kat Viva, Pembesar Defend. You ni, topik ni, topik sekarang ke, topik lama ke, topik apa? Topik terkini. Wah, dia cakap topik terkini. Baguslah. Tapi kenapa latar belakang semua tahun lama-lama? Macam mana you nak cerminkan isu semasa? Ha, mungkin orang tak setuju dengan pandangan saya. Sebab orang setuju kata latar belakang, bila tunjuk latar belakang, belakang. Belakang. Belakang, maksudnya belakang lah. Lama lah. 40, semala 50. Tapi kalau saya belajar, memang itu bukan. Ha, jadi kalau siapa yang belajar doktrik, memang dia tahu. Ha, itu beza dari student PhD dengan student doktrik. Student PhD, dia terus tulis dia Student doktrik ada kelas. Ada kelas. Ha, tulis, na, na, kelas dia namanya bagaimana menulis bab pengenalan. Ha, belajar satu semester tentang pengenalan je. Ha, belajar satu semester tentang belajar literature review. Jadi ramailah. Kalau kelas saya, Mak Saleh lah. Mak Saleh dok ajar... Uh, what is the problem statement Kita take note juga lah Apa dia ajar dan sebagainya kan Jadi saya mula faham pula Jadi betul lah Suhaiza kata Oh ni Fazli Dia tak cakap Dia cakap masa saya, saya tegur Fazli benda ni bukan dah orang cover ke Benda isu ni bukan Bukan dah ada ke research yang orang buat Jadi saya tak faham Tapi lama-lama baru saya faham Research adalah solution Untuk yang terkini Relevant dekat Malaysia Tetapi Suhaiza cakap Dulu Suhaiza saya, saya take note lah Dia kata Tapi kalau citation you ambil tu dekat UK kat UK dengan kat Malaysia ni kadang-kadang UK dah buat 10 tahun lepas tu pun Malaysia nak buat. Ha, jadi itu nampak relevance dia. Ha, jadi you pun orang bukan orang yang fresh grad. You kan orang industri juga mesti you faham. Jadi benda macam ni. Okay, jadi saya faham. Jadi lama-lama saya tak faham lagi. Lama-lama saya jumpa je kawan, kawan saya tanya, ha, Fazli boleh je site lama. Tapi itu untuk nyatakan. Tapi untuk perbincangan, you kena pakai 5 tahun terkini. Wow kita, okay. Ha, tapi kalau kata bidang, new, bidang apa ni saya bidang sejarah. Saya tak tanya apalah kalau sejarah. Memang saya tak kisah lama-lama. Saya tak kisahlah. Study pasal agama, memang ada yang part-part yang lama-lama. Tak apa, tak ada masalah. Tapi kalau you selesaikan macam sustainable development ni, topik sustainable development ni topik baru. Kalau you cerita 2010, benda yang pertama yang terlintas dalam kepala saya tak relevan. Tak relevan dah. Jadi kalau you buat research siap pun, siapa nak guna? Siapa nak guna? Kementerian nak guna? Tak, tak guna. kementerian tak guna dah. Benda ni dah lama dah. Jadi tak ada siapa yang akan guna. Jadi dari segi citation, you nak tulis artikel publisher. Kita cerita ni jangan kita fikirkan hal kita. Ha, kan semalam dah cakap dah kan. Kita jangan fikirkan hal kita. Kita kan nak terbit. Publisher nak apa? Ha, you memang kata kita oh, saya ada prinsip, ha, guru saya kata boleh je lama-lama. Tapi masalahnya bukan guru kita nak terima artikel kita. Siapa nak terima artikel kita? Publisher. Kan kita dah bincang semalam publisher nak apa? publisher nak 5 tahun TKD, kita kena tukar. Okey, dalam tesis tak apa. You recite lama-lama. Okey, mungkin supervisor nak lama-lama. Okey, tak apa ikut dia. Tapi tulis artikel, you tak boleh bawa cara guru kita dalam penulisan artikel. Penulisan artikel kita dia nak yang tahun yang baru kan first impression. Dia nak buka muka surat pertama. Dia kalau boleh buka muka surat pertama tu nak tengok 2021 tahun 2020. Jadi kita kena ubah, ubah suai. Ha kan? Okey, tapi saya minta maaf lah Ada yang tanya latar belakang Kita bukan kelas tesis ha, Kalau kelas tesis, sedap lah kita berbincang benda ni Kadang-kadang ha, kan, minta maaf lah Kalau kat sini ramai orang ni, ramai-ramai expert kat sini Ada Profesor Madia, ada doktor dan sebagainya Kita bukan apa Kita sekarang ni nak tukar Tukar environment, tukar setting Daripada tesis menjadi artikel Biar betul kita boleh copy paste daripada tesis Tapi tesis tu keinginan supervisor Kita ubah atas dasar penilai Kita tengok tesis-tesis senior Kita ubah suai Itu itu keperluan tesis Kan audiennya siapa? Supervisor dan penilai Tapi kita tulis artikel Tulis artikel Jadi budak-budak SPM pun baca artikel kita Kenapa artikel ni 2021 Tapi citation lama Jadi budak tekatan satu pun dah question mark Ha, dia sajalah lah, budak muda apa dia lama-lama ni kan. Ha, you cerita pasal telekomunikasi sebut Nokia. Dia bukan tahu pasal Nokia pun. Eh, budak kecil satu tak tahu pasal Nokia pun. Dia, budak SPM sekarang pun tak tahu apa Nokia pun. Ha, jadi kalau tanya saya, kita cerita benda lama mungkin menyebabkan kompleks, apa, kompleks kepada orang nak baca dan sebagainya. Jadi orang nak baca ni nak dapat new knowledge. New knowledge. Ha, jadi new knowledge. Orang kat kedai kopi pun nak dapat new knowledge. Jadi dia nak baca pun new knowledge. Ha, kan? Contoh contoh kat situ lah kan. Okey, berkaitan kolaborasi dengan pakar baru dari luar negara, nama prof diperolehi daripada dalam bidang. Apa pendekatan terbaik untuk approach bagi kolaborasi? Okey, dia macam-macam lah kan. But approach ni saya pun tak adalah pandai sangat. Dalam dunia yang nyata, kadang-kadang kita ada kerjasama. Contohnya, contoh je kita pergi conference. Kita kena pergi conference. So, pergi conference tu kalau ada ada kita bersama dengan international tu kita buat baiklah kenal-kenal dengan dia kita chit-chat dengan dia approach dengan dia kalau kata lecturer tu boleh bagi business card dan sebagainya okey ada yang kedua kadang-kadang boleh start dengan forum contoh dekat research gate research gate Research Gate kan ada bagian, bagian forum tu, you boleh tanya, you boleh respon. Orang kenal kita, okay. boleh dekat social media. Social media, you join, apa, orang kata FB page. Kan ada FB page, page bidang kita. Kalau kata saya bidang accounting, saya tengok FB page accounting kat Facebook. Jadi semua lecturer-lecturer dalam bidang accounting, ke researcher dalam accounting, ke join FB page tu. So dalam tu ada yang komen-komen dan sebagainya. Jadi kita boleh approach dekat social media. Maksudnya join-join dekat social media, join dekat conference dan sebagainya tu. itu dari segi kita nampaklah. Okay, yang option yang kedua adalah melalui kita yang propose, kita yang Propose Maksudnya kita propose Kita email dengan dia So kalau email ni Kena kena formal sikit lah Okay Kita, kita try and error lah Macam mancing lah Janganlah kata Kalau tak dapat tu Rasa kecewa eh Itu biasalah Okay Janganlah kita buat cara kautim Dia orang tak suka cara kautim Cara kautim Masukkan nama saja Dia orang tak suka langsung Malah dia anggap kita ni memang Bukan orang akademik Contohnya kita bukan orang yang yang betul-betul profesional. Dia anggap kita tak profesional kalau kita terus nak masukkan nama. Jadi kita nak bincang kan dia, terus beritahu kita nak buat satu topik ni. Okay, buat satu topik ni, Prof ada idea tak apa yang saya perlu masukkan dalam artikel. Saya betul-betul berhajat, saya nak belajar menulis artikel. Prof boleh tak bimbing kami? Saya ada dua, tiga orang researcher kat sini tentang nak menulis topik tu. okay, ada tak Prof bagi boleh bagi saranan supaya saya boleh mulakan? Apa tu kita pun bagilah Baru dah, dah, buat tu baru kita buat. Prof, saya rasa artikel ni banyak lagi kekurangan. Prof boleh bagi idea atau prof dah boleh menyumbang uh, di bahagian mana-mana yang untuk tambah baik uh, contohnya. Dia macam tu lah. Dia consider dia tak boleh fast track. Uh, tu nama dia fast track. Dia tak boleh nak terus kan. Macam kita nak suka ke orang lah. Tak boleh hari pertama jumpa terus kata uh, suka dan sebagainya. Saya tak cakap benda ni. Tapi lebih kurang macam tu lah. Eh, jadi kena pelan-pelan lah. Kena pelan-pelan lah. Samalah kita kan. Apa-apa pun kena pelan-pelan. Nak yakinkan orang pun tak boleh terus otomatik. Uh, kena pelan-pelan lah. Itu kalau tanya saya lah. Repo kan. Macam orang buat research kualitatif kan. Kita tak terus attack je kan. Kita buat hubungan repo. Buatkan chemistry dan sebagainya. Uh, belajar sikit input apa dia nak bagi baru lepas tu baru kita bincang kita nak buat interview bila dia free bukan terus jumpa je uh, doktor uh, contohlah expert tu doktor doktor dipendekkan cerita saya ni buat PhD nak buat interview bila doktor free uh, nampak kita orang terus jumpa kita first date, first time dah lah. Tak sampai lima minit terus tanya bila saya free. Jadi kat situ lah tak, tak betul repo kita tu. Ha, jadi kalau kada, kalau tanya saya, penting kalau dengan manusia. Kita sekarang dengan manusia kan. Dengan manusia kadang-kadang kita tak tahu dia ni kepala dia apa, style dia macam mana, dia punya perspektif dia macam mana. Jadi cara untuk kita rasa selesa, nak wujudkan momen selesa tu kadang-kadang kita kena sabar sikit lah cara pelan-pelan lah. Uh, tu, tu pada pandangan saya uh, Dia tidak ada satu approach yang Specific, okay, kalau nak Meminang uh, international ni, kena ada Satu cara je, tak, dia kena fleksibel lah, ataupun kita gunakan kawan Atas kawan, kita kan ada invitation Kawan kita dua orang, so kawan kita ni Kenal orang ni, kita boleh invite Okay, mungkin mungkin kita kenal Antara lecturer dengan lecturer uh, kan? Sebab tu, tapi lah, tu platform dia uh, Macam platform uh, community, macam dekat Research gate, research gate tu bagus Sebab dia ada, ada orang tanya, ada orang jawab And ada dekat FB page Kat mana-mana lah Social media ke kat mana Kita boleh join dan sebagainya Sebab saya sendiri pun ada join Kat mana-mana FB page Yang dalam bidang So dalam tu kita bincang lah Kalau automotive Ada FB page Automotive ada orang buat Create automotive association Saya join dalam tu So kita bincang lah Bila sampai dekat Malaysia Orang cerita pasal produk Malaysia Baru saya komen Habis tu dengar Jadi kita tahulah siapa, siapa Dia pun kenal saya Orang Malaysia selalu bagi komen Belum sempat saya meminang Dia orang dah pinang saya Fazli you are from malaysia so dia nak invite saya buat tulis artikel buat research grant jadi you kena duduk dekat mana you kena duduk dekat mana platform researcher duduk ah kan jangan tanya e, engkau ada kawan tak engkau ada kawan tak engkau ada kawan tak kita dia nak mudah aje e, engkau ajaklah kawan kau tu tak apa kita nak masuk nama dia je kita ni memang terkenal Bukanlah Bukanlah terkenal kita suka ambil jalan mudah macam tu jadi ambil jalan mudah macam tu saya tak tahu lah mungkin mungkin sesuai mungkin tak sesuai tapi kalau tanya saya Uh, saya kenal ramai dengan kat luar sana dia tak dia tak suka dia tak happy you masukkan macam saya juga saya tak berapa happy kalau terus masukkan nama saya saya mesti ada contribution saya kena tahu hujung pangkal juga apa you buat ni saya pun tak nak nanti kalau orang baca artikel apa ni Fazli duk mengajar tentang tulis artikel tulis abstract pun tak betul ha jadi kita pun nak kena tengok dulu artikel kita nak semak dulu sesuai ke tak sesuai ha kan tapi ada juga yang student saya kadang-kadang tak tunjuk saya tiba-tiba terbit nak marah masing-masing nak besar Ha, nak marah masing-masing pencerah -masing ha, tapi tapi itulah kadang-kadang kita ada rasa juga macam tak ada contribution pun dekat situ jadi tak best suasana yang tak best jadi bila kita kita publish artikel kalau boleh oh saya publish artikel nak share ke orang nah artikel aku dah terbit seronok kita nak share ni terbit artikel sorok. kenapa ish sebab kualiti dia rendah kan jadi kita pun tak best you pun kena jagalah air muka ataupun reputation orang kan kalau nak collaborate kena tanya dia minta izin dulu kemudian bagilah dia semak tengok okey ke tak kalau okey baru kita publish baru kita submit kan okey alright kemudian uh, apa lagi hmm soalan doktor Ayah saya, ada... Ha, contoh lah, ha, katakan I... saya buat interview, saya buat uh, tesis saya masa semester 1 tu, uh, kualitatif, paper kualitatif, the impact of uh, flat ha, Contohlah macam tu eh. Jadi interview saya tu, dia punya sample interview tu, one of the international. Jadi one international tu, kadang-kadang saya terfikir balik, dia tu daripada universiti. Jadi boleh tak kalau macam last paper ni, saya ambil dia sebagai collaboration. Maksudnya paper tu yang macam macam yang Dr. Fadi ajar macam ni lah. Maksudnya paper yang pertama saya hantar tu, kita jadikan dia uh, dalam bentuk, uh, maksudnya ada kesinambungan lah. Dia nah. macam ni je. Kalau tanya saya tak ada masalah, jangan ada konflik interest. Contoh lah you interview orang tu dan orang tu ada penulis bersama. Tak logik lah tu. Takkan kita interview diri sendiri. Kita akan baca, eh, you interview A, you interview A dan A, A ni juga adalah penulis artikel Tak sesuai Tapi kalau katakan latar belakang Latar belakang tak ada proses apa-apa Belum berlaku interview lagi Jadi okey lah kita invite dia Tapi kalau macam ada data Ada analisis you Memang kita tak sebut nama dia pun Tapi dari segi ethics You interview dia Kemudian you invite dia pula dalam you punya artikel Itu ha, kurang sesuai Kurang sesuai Tapi kalau dalam proses tu dekat latar belakang Belum berlaku lagi interview Sekadar, sekadar kita kata Uh, kita nak minta pandangan dan sebagainya sesuai. So tapi kalau dekat yang ada data, kat situ ada finding hasil daripada interview yang kita interview pun dia si Mr A tu dan uh -huh. kita tulis ajak pula Mr A tu tulis artikel sama-sama, itu -sama. eh, tak tu tak professional lah. Tapi paper yang lain, doktor. Maksudnya paper yang pertama tu, maksudnya ee uh, uh, author dia tu mungkin 3 orang. Tapi yang ni paper lain. Ah ha, paper lain tak apalah, sahaja. paper lain topik lain tak ada masalah lah. Ah, okay, okay, faham. Ah, topik lain. Jadi jangan jangan kita interview. Kalau you interview saya, you nak buat satu perkara tu interview saya. So you dapatlah finding lepas interview saya. Okey, lepas tu daripada finding daripada interview saya tu nak buat artikel. Lepas tu nak ajak saya tulis artikel dalam paper tu. Saya tak nak ah. Itu tak profesional mana. Boleh saya dah you ambil data interview saya. Lepas tu saya nak tulis artikel. Tak boleh. You nak ajak saya boleh. You interview orang lain. ajak saya. Ha, boleh. Ah, tu macam tu lah. Tu nak maksud dia. Eh? faham. Sebab kan dalam kualitatif kan kita kan sebagai instrumen kita tidak boleh bias. Jadi semua dapatan yang kita perolehi itu daripada participants. Participant tu yang menentukan kita punya finding. So kita researcher hanya instrumen. Kita tak boleh involve dalam tu. Ha, jadi jelas dalam method. Jadi nak tulis artikel pun kita kena buat benda yang sama lah. Tidak boleh ada bias kat situ. Okay kita masuk yang seterusnya lah kepentingan kajian. Okay. Okey, yang seterusnya kepentingan kajian. Kepentingan kajian ni pun nak beritahu lah sebab saya dah biasa dengan tesis. Ada setengah universiti tak ada kepentingan kajian ni. Ha, contohnya dalam bidang sains, dia tak ada kepentingan kajian. Dia terus kat bab lima nanti ada contribution. Kepentingan kajian ni juga disebut sebagai implication. Dia juga disebutkan sebagai contribution. Ha, tapi kebiasaan kita orang pakai significant of research, significant of study. Suatu masa dulu saya ingat ada orang pakai expected Research finding Ataupun research expectation Dia ada buat macam tu Tapi sekarang ni kalau ada Kebanyakan orang gunakan perkataan Significant of research Ataupun significant of studies okay. Jadi nama dia kepentingan kajian Jadi kepentingan kajian tu Apa yang kita tulis dalam kepentingan kajian Minta maaf eh, nak beritahu definisi sikit Kepentingan kajian tu Kita nak beritahu tentang Expectation Jangkaan dapatan kajian Jadi bila sebut dapatan kajian tu Dia merujuk pada kita punya objektif Jadi kalau objektif kita ada empat Empat-empat ni adalah objektif kajian bila apakah jangkaan dapatan yang kita akan dapat. Ah ha, tu nama dia apa jangkaan dapatan yang kita dapat. Okey tetapi dalam research ni nak diconvertkan maksud jangkaan dapatan tu dalam empat perspektif. Pertama nama dia adalah dia kan saya katakan tadi benefit dia macam contribution. Jadi apa yang you tulis dekat contribution? Dia juga dia dijadikan di, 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 di implikasi. So dia adalah dalam 45 kan ada orang gunakan implikasi, ada gunakan perkataan contribution. Jadi apa yang kita tulis dekat bahagian contribution dan implikasi? Kan dari sudut theoretical and practical. Sumbangan theoretical, sumbangan practical and contribution, theoretical contribution, practical contribution. tetapi kepentingan kajian ni sebenarnya ada empat. Yang pertama theoretical, yang kedua adalah method, methodological, yang ketiga adalah kita punya direct benda objektif nama dia empirical empirical contributions. Yang keempat adalah practical contribution. Practical contribution ni yang memberi impact kepada governments, kepada industri, itu namanya practical contribution. Dari segi theoretical bermaksud knowledge. So you punya research ni apa sumbangan pengetahuan, apa pengetahuan baru atau extension knowledge yang you berikan. Itu namanya theoretical. Method, of course, kita buat research mesti ada method. So, apa sumbangan method kita? Dari konteks penyelidikan, apa contribution penyelidikan kita? Okay, yang nombor tiga, empirical. Empirical, of course, sebab empirical adalah finding. So, kalau ada empat objektif, empat-empat tu lah kita punya contribution empirical. Okay, yang kelima adalah practical saya sebutkan tadi, memberi impact kepada kerajaan, kepada industri, kepada komuniti, kepada masyarakat. Okay, jadi bila saya nak tulis artikel, saya boleh buat pilihan yang pertama. So untuk kepentingan kajian ni, boleh buat satu, boleh buat dua. Ataupun buat satu pun tak apa. Tapi saya banyak bagi option. So ni option lah. Option pertama, saya gantikan kepentingan kajian tu sebagai benefit and strength. Dalam kepala kita set, apa contribution, apa kepentingan kajian. Tapi kita convert jadi benefit and strength. Jadi topik dia sebab sesuai jadi artikel kan benefits and strength of sustainable development. Jadi orang pun akan download artikel kita sebab nak tahu apa kelebihan sustainable development ni. Tapi asas dia dia lah sebuah penyelidikan duduk bawah kepentingan kajian. Tapi orang yang baca baca kita ni dia tak tahu tau macam tadi. Dia tak tahu latar belakang kajian kita. Dia tak tahu itu adalah problem statement dia. Yang ni pun dia tak tahu ini kepentingan kajian kita je yang tahu ni kepentingan kajian, dia tak tahu ha, dia cuma baca je, jadi kita jadikan benefit and strength of sustainable development jadi tengok dalam bahagian significant research kita tu so mana nak duduk bawah benefits, mana nak duduk bawah strength terpulang lah, kalau kata nak nampakkan benefits tu contohlah saya masukkan dalam konteks uh, in term of kita punya uh, theoreticals uh, dekat sini theoretical mungkin saya letak dekat bahagian benefits Okey, kemudian dekat uh, methodological tu Mungkin saya nak letak bawah strength ha, kan? Mungkin saya nak cerita tentang Saya punya apa tu Methodology tu Mungkin saya nak letak bawah strength juga ha, Jadi dekat benefit ni Mungkin dekat bahagian theoretical Dan juga bahagian uh, practical Empirical dengan methodology Saya duduk bawah strength tu, Lebih kurang macam tu lah Terpulang lah macam mana pun Tapi kita nak cerita tentang uh, Orang kata uh, kelebihan Ataupun uh, kepentingan Berkaitan dengan sustainable development Ha, jadi kita copy paste daripada kepentingan kajian tu Jadi besar Kepentingan kajian tu mungkin pendek je ha, Jadi kita kembangkan lagi Dia Jadi duduk bawah benefits and strength Itu okay, pilihan pertama Saya kena cerita lepas tu kita compare Kemudian yang kedua saya tak nak gunakan Perkataan benefits and strength Saya nak gunakan perkataan potential solution and opportunity Cuba awak bayangkan Kepentingan kajian kan ke saya kata Jangkaan dapatan Dia boleh jadi contribution Dia boleh jadi implication Walaupun perkara ni ada dekat bab lima Bab lima, bab lima lah nantilah bab lima Sekarang ni kita buat cerita bab satu Sebab kita baru buat bab satu okay? Jadi bab satu kita boleh keluarkan Potential solution and opportunity Of sustainable development for Malaysia tourism industry So kita ada introduction okay, Kita ada potential solution eh, Potential solution, solution lah Tapi kita letak potential solution Okay, ataupun opportunity ataupun nak tukar tempat. Cerita opportunity dulu pun boleh. Opportunity and potential solution pun boleh. Mana-manalah. Kan? Kemudian conclusion and future agenda. Okay, selain daripada benefit and strength, selain daripada potential solution and opportunity, kita boleh gunakan satu-satu tadi. Tapi saya compare. Kan saya sebutkan tadi. Theoretical, methodological, empirical and practical. Untuk paper yang ke-9 ni saya gabungkan dua je. Saya nak Theoretical dengan practical. So, apa expected finding ataupun contribution uh, research dalam sustainable development ni dalam theoretical and practical. Uh, jadi, dekat sini kena jelas uh, theoretical and practical. Jadi, theoretical and practical implication of sustainable development for Malaysia tourism industry. Samalah nak guna perkataan Malaysia, nak tukar tourism ni kepada services, ikut kita. Boleh, tak ada masalah. Jadi, cerita satu, mula cerita theoretical. Theoretical punya part. Eh? Theoretical of the sustainable development. Saya tertinggal ni. Sepatutnya uh, theoretical ada perkataan implication atau contribution kat sini. Sekejap saya. Buat nampak cantik lah. Theoretical uh, implication. Okay. Baru tu kat bawah tu. Baru, baru tulis uh, practical implication. Eh? Kemudian conclusion and future agenda. So kita cerita dua lah sebab. Kalau cerita teoritikal kan saya susah nak buat outline kan. Jadi saya nak cerita ambil pair lah. Ambil teori dengan praktikal, So teori and practical. Okay. Ini kalau katakan tadi teori dengan praktikal dia boleh duduk bawah benefit contohnya. Okay. Kita pergi ke sembilan. Ke sepuluh sorry. Method dengan empirical. So kita pair method dengan empirical. Jadi saya letak panjang sikit lah. Methodological issues and expected empirical research of sustainable development. So ada dua lah. Method dengan expected cuma saya besarkan jadi saya tambah perkataan issue kat belakang method dan saya tambah perkataan expected depan empirical tu so, jadi tajuk dia methodological issues and expected empirical research of sustainable development for Malaysia tourism industry so ada intro ada methodological issues ada expected empiricals ada conclusion and future agenda so ini outline untuk kepentingan kajian okey ada inilah saya ulang balik nak guna perkataan benefit dengan strength pun boleh nak guna perkataan potential solution pun boleh. Jadi kalau siapa yang pilih yang ni, maksudnya boleh siapa yang pilih nombor 7 ada satu jelah kepentingan kajian dia. Siapa yang pilih nombor 8 pun dapat satu je artikel dekat kepentingan kajian. Boleh tak saya tulis dua artikel untuk kepentingan kajian? Boleh. Contohnya, ambil nombor sembilan. Cerita teori dengan praktikal, satu artikel. Kemudian cerita method dengan empirical, dapat dua artikel. Jadi untuk kepentingan kajian, ada dua option. Sama ada kita boleh tulis satu artikel atau dua artikel. Itu uh, dia untuk kepentingan kajian. Okay. Kalau kepentingan kajian tak boleh lari dengan limitasi kajian. Uh, sekat dapat bab satu pun ada limitation. Dia ada, kalau tempat saya namanya scope and limitation. Scope and limitation. Jadi untuk scope and limitation ni pun kita boleh buat artikel. Okay. Uh, saya gunakan lah. Sebab kan penting kan. Topik ni kena nampak menarik kan. So saya boleh letak perkataan theoretical gap and delimitation. Okay. Contohlah. Katakanlah you tak minat perkataan delimitation. Ah, ha, sebab kadang-kadang bila saya cover kan ramai yang tanya delimitation tu apa kan? Bahasa lain dia ni lah. Justification. Ha, justification. Ha, eh? Jadi kalau tukar sini justification, kat bawah tu kena tukar justification. Ha, dia kalau dalam orang dalam filosofi punya research, memang kita tahu maksud delimitation tu. Justifications. Okay. Okay. Kita gantikan justification lah sebab semua orang boleh faham. Okay? Jadi buatlah theoretical gap and justification of sustainable development for Malaysia tourism industry. Kalau kita buat limitasi, kita kena beritahu limitasi. Ingat eh, dalam research, limitation ni dua je. Satu, theoretical limitation. Yang kedua adalah methodological limitation. Takkan kita nak terhadkan practical implication. Takkan kita nak terhadkan empirical limitation. Itu dapatan kita. Itu kita punya sumbangan. Yang kita tahu research ni ada kekangan apa dua je dekat theoretical dekat methodological ha, jadi kat sini cerita pasal theoretical dulu lah ha, itu dah dia theoretical gap mula-mula kena tulis uh, apa limitasi teori dalam kajian ni apa je topik pengetahuan apa je apa je you cover dari sudut penggunaan teori dari sudut penggunaan variable topik ni cover dalam konteks konteks subjek apa ha, itu namanya apa limitasi dari sudut teori kemudian bagilah alasan kenapa eh Kenapa research ni gunakan satu teori saja? Ah ha, kita diceritalah justification. Ah ha, nama dia theoretical justification. Kemudian conclusion. Dalam erti kata lain, topik ni nak beritahu, saya nak beritahu dalam research saya ada limitasi, limitasi theoretical. Apa limitasi theoretical? Saya jadikan artikel, mula-mula saya letak intro, kemudian saya ceritalah theoretical gap, kemudian ceritalah theoretical justification, kemudian conclusion and future agenda. Ah ha, saya sebenarnya saya bersyukur juga bila cover topik yang macam ni. Uh, saya update juga saya punya knowledge tentang tesis. Uh, jadi apa-apa perkara macam mana nak tulis bagi limitasi. Jadi kita bantu juga orang macam mana bagi limitasi tu pun boleh convert jadi artikel artikel jurnal. Okay, kemudian cerita adalah metodologi. Uh, tadi dah cerita theoretical metodologi. Tukar nama sikit kan. Tadi dah pakai gap and justification. Kita pakai lain pula. Kita pakai methodological limitations and justifications. Uh, okay. Ah kan? Jadi methodological limitation and justification. Okay, macam tadi kan saya sebenarnya saya pakai perkataan uh, apa saya pakai tadi perkataan delimitation tu dan sekarang nak tunjukkan bahawa berbeza sikit theoretical cap dengan delimitation. Sebab kat sini saya dah pakai perkataan justifications. Okay. Methodological limitation and justification of sustainable development for Malaysia tourist industry. Okay, saya cakap lah kat belakang ni mungkin nampak sikit-sikit Malaysia tourism industry kan, boleh tukar, tak ada masalah So kita dah cerita method, so cerita method Apa limitasi method kita Dalam research kita pakai kuantitatif, tak pakai kualitatif kan Kita cuma pakai keadaan kota, kita tak gunakan keadaan purposive sampling So banyak perkara yang limit dalam method Kita tak boleh buat semua So kenapa kita limitkan, apa justifikasi kita dalam bab satu kena tulis Kalau you cakap limitasi you adalah dekat metodologi Satu-satu part dekat of metodologi Kena bagilah sebab kenapa kat situ kan Jadi itu namanya justifikasi Kemudian kita buat conclusion and future agenda Okay Ada yang boleh buat Ada yang yang boleh buat macam ni Okay Dia boleh buat dua artikel lah Satu cerita theoretical Kemudian dia cerita methodological Okay ada orang yang tak nak cerita dua macam ni Dia nak cerita macam ni dia ambil macam thesis kan. Thesis kalau dekat tempat saya UPSI dia adalah scope and limitation. Tapi nak bagi nama cantik sikit jadilah research scope and conceptual limitation. Ha kan? Research scope and conceptual limitation of sustainable development. Sebenarnya topik ni dia copy paste ya daripada punya thesis iaitu scope and limitation. Ah ha, cuma nanti dikembangkan lagi. Uh, bolehlah buat satu artikel introduction, this is scope of sustainable development, conceptual limitation of sustainable development, conclusion and future agenda. Okay, ataupun nak buat ni potential research and sorry potential research suggestion and direction. Ah uh, dia tak nak dia, dia, nak gantikan semua scope yang limitation tu dapat potential research suggestion and direction. Okay, yang ni saya tumpang. Eh, saya tumpang. Kenapa? kan? Eh? Dalam konteks uh, contribution ataupun significant of the study, cerita pasal limitation, dia ada suggestion. Macam dekat bab 5. Kan bab 5 kan kena tulis, okay, yang pertama kena cerita summary, summary research. Yang kedua kena cerita sumbangan kajian. Yang ketiga kena cerita limitasi kajian. Yang keempat kena cerita cadangan. Jadi sebenarnya memang kita tulisnya limitation. Dalam bahasa kita dalam tesis limitation. Tapi sebenarnya limitation tu adalah jadi cadangan kepada orang lain jadi kita jadikanlah sebenarnya, sebenarnya dalam topik limitation lagi ni. Tapi limitation tu di convertkan perkara yang you tak buat tu sebenarnya menjadi potential research kepada kajian orang lain. Ah tu jadikan satu artikel kat sini adalah potential research suggestion and direction of the sustainable development. So ada introduction, research suggestion of sustainable development, research direction. Maksudnya you boleh suggest apa nak kena buat. So nak buat macam mana, ah, tu namanya research direction You boleh suggest untuk buat qualitative research Macam mana nak buat qualitative research tu, ah, tu namanya research direction Okay, lepas tu conclusion Okay dah selesai dah uh, bab satu Ada soalan? Nak tanya berkaitan dengan bab satu ni, bagian kepentingan dan limitasi, limitasi? Ah, Semua sekali ada cadangan ada 14 lah Bukanlah saya kata kita buat 14 artikel kan Tapi boleh buat lah, kalau tanya saya tadi, at least uh, At least tadi, paling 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 minimum ada yang tanya macam mana nak gabung? Ha, gabung pada pandailah. Kalau kata nak gabung kan, saya tak ada tak ada buat gabung kan. You nak gabungkan kepentingan kajian dan limitasi tu you fikirkan. Apa term you nak pakai kat sini? Ha, kalau you kata kalau kepentingan kajian tu benefits, kalau limitation tu memang nak gunakan perkataan uh, justification, uh, buat benefits and limitation. Ah ha, contohlah benefit and limitation. Kepentingan kajian duduk bawah benefits, uh, limitation tu memang limitation. Ha, terpulang kalau nak buat macam tu. Tapi kalau tanya saya lebih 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 sesuai kalau macam ni cerita satu cerita teori gap dulu kemudian cerita, cerita methodological pula ataupun buat je terus research scope and conceptual limitation macam ni ataupun research suggestion and direction boleh ni idea-idea yang you boleh buat okey saya buka jika ada soalan ada soalan nak tanya sebelum kita masuk bab 2 sebelum kita masuk bab 2 Eh, dekat bahagian chat tak ada soalan. Nak tanya direct pun boleh. Ada soalan? Tak apa tanya. Saya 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 harapkan soalan sebenarnya. Sebab uh, ini nak betul-betul kena faham. Sebab masuk bab dua kan lagi laju. Ha, bab dua kan lagi laju. Dan bab dua pun macam-macam kan. Jadi bab dua pun banyak kita tulis. Antara paling banyak. Jadi contohnya, kalau kan, tanya saya lah. Mungkin bab satu ni tempat kita praktis nak belajar. Praktis nak menulis. Nak wujudkan momentum. Good start. Jadi SEM 1 kan supervisor pun tak adalah nak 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 expectation kita tinggi. So SEM 1 dah boleh tulis artikel pun dah dah betul-betul baik dah. Tapi dah masuk ke literature review, ah mantap sikitlah penulisan kita. Ah jadi jadikanlah bab 1 ni platform untuk kita belajar menulis. Sambil-sambil tulis tesis tu boleh tulis dekat artikel Jadi ni orang kata 6 bulan pertama ni adalah proses untuk learning process Learning by doing Maksudnya belajar dan buat ah ha, tidak kan kita dok baca je same satu dok baca je tak ada action tak ada doing something ha, jadi at least kita do something lah untuk uh, semester satu at least kita cubaan untuk menulis artikel mungkin mungkin saya saya bukan berdoa kan eh? saya berdoa semua terbit tapi at least kalau you tak dapat terbit pun uh, untuk bab satu ni katalah tak dapat terbitkan scopus journal at least you dapat satu benda iaitu dapat belajar menulis artikel kalau kata tak boleh tembus lah, orang kata Scopus dengan Web of Science tu, at least you boleh publish dekat conference, you boleh hantar dekat apa journal journal universiti, journal journal yang kata yang berwasit, dah boleh lepas dah. Tak apalah orang kata, tak apalah. Tak ada kerugian sebab ini adalah satu proses pembelajaran. Baru first time tulis artikel. Rezeki kita. Memang saya dah bantu sebenarnya. Saya dah bantu, dah bagi tips. Sebenarnya you boleh tembus dekat top publisher. Tapi itulah, bab ni urusan kita, kita usaha. Ha, kita dah usaha yang terbaik Tapi dah jalan kita ditemukan Baru tak boleh tembus Janganlah kita rasa rendah diri Kita tak apalah Kita boleh anggap ni positif Baru sem satu Kita bolehlah pergi mana-mana Dengan artikel kita yang dah buat ni Bolehlah pergi conference ha, Dapatkan proceeding dulu Kemudian kita boleh pergi Dekat terbit Dekat jurnal-jurnal yang free Tapi tak ada index ha, Boleh dulu Kita explore-explore kat dua. Tapi dah masuk dekat bab dua Kalau boleh kita dah tanam impian Bab dua, no. Bab dua memang kena masuk. Scopus where all sign. Contoh dah kan? Itu tu option. Ada yang rezeki tadi. Latar belakang pun masuk scopus where all sign. Apalah rezeki. Tapi bagi orang yang tak berjaya, janganlah kita rasa macam uh, kita kecewa dan sebagainya. Ha, kan? Tapi kita kena still proses. Kalau student postgrad, bagi saya, you kena ada satu pencapaian tau. Untuk mengekalkan momentum semangat, bermotivasi itu, you kena ada pencapaian. So kalau you tak ada pencapaian, katalah sebulan tak ada pencapaian. Duk baca, highlight, susah hati tau kita. Ah ha, itu ya rambut cepat putih, ha, kan? darah tinggi naik, ha, itu contoh. Jadi kita kena ada satu pencapaian. Okey, bulan ni aku dapat buat satu artikel. Ha, itu pencapaian. Dapat submit, ada satu pencapaian. Dapat pergi conference, satu pencapaian. Jadi you kena ada reward, you kena ada something kejayaan dalam sebulan. Untuk you terus momentum sampailah kepada 36 bulan tu. Ha, jadi fikirkanlah. Jadi daya submit itu pun satu kejayaan. Jadi bila orang tanya bila supervisor apa dalam bulan ni buat? Oh, saya dapat submit satu artikel. Oh bagus. Ada ha, kena ada something kan. Dapat pergi conference. Saya pergi simple conference je online je. Universiti tu pun buat yuran RM20 je. Tak apa layan je lah. Ada, at least ada something progress yang you boleh buat. Ha, jadi kalau kata selama ni sem satu sem satu ramai orang kata kan pergi conference. Tak apa saya nak dengar je. Apa barang dengar. Present lah. At least boleh polish bila nak proposal defend nanti ada skill sikit-sikit. Ha, jadi present lah. Orang tak tahu pun latar belakang. Orang tak tahu pun problem statement. Kita je tahu tajuk keluar issues and trends. Bukan kat situ research background. Ha, jadi kita boleh develop you punya apa? self development. Yeah, self development kita, kita boleh create yang tu. Okay. Kalau tak ada soalan, kita masuk kepada bab bab 2. Okay, Betul. bab 2. Ya, saya. Ah, ha, satu soalan. Macam saya kan hari tu saya sempat buat satu paper lah tapi memang conceptual saya hantar dekat <coughs> EICBM uh, minggu depan nak present. Uh, saya pun tak sangka dapat masuk lah apa, apa, presentation tu. So, uh, so yang saya buat masa tu ialah hanya very uh, apa, saya hanya highlight uh, saya punya IV satu dengan saya punya DV. Tu je. Okay. Lepas tu saya tak masukkan lagi saya punya yang apa mediator, moderator. So the next paper ni saya ingat nak buat conceptual paper lah Tapi in dalam full version sedikit daripada saya punya apa conceptual framework saya tu. So kalau saya masukkan yang dua yang baru tu, dua yang yang lama yang saya dah discuss dalam paper yang sebelum ni, saya kena tukar ayat semua-semua balik, kena rombak balik semula kan? Eh? Sebab Ke... turn in, turn in. Oh, okay. Isu turn in kan, simple lah. Ha. Kita faham, bila turn in, kita potong betul turn in ni kan. Tak boleh buat ha. apalah Memang turning ini ni nak kita less 30% kali. Ada ada dengan jenis nak 25% Itu je kekangan kita Sebab artikel tu terbit Yelah confirmkan tu tempat lain kan Ni tempat lain pula hmm, hmm. Ha, Jadi memang isu turning in Okay saya, saya kali, nak beri contoh kali, Okay saya nak selit kacau sikit Tadi ha. you cakap you punya artikel Satu IV satu DV hmm. You tak perasan ke saya hantar scopus yang tu Yang semalam saya tunjuk Yang satu hypothesis tu Yang saya hantar dekat Indesign Itu satu IV satu DV ya saya tiada keyakinan nak hantar kat Skopas. Ha, itulah masalah dia. <laughs> tak, dia dia cerita dia. <laughs> itu masalah saya selalu berhadapan dengan pesarah tau. Pesarah dikonsider, kau boleh lah. Ayat sedek lah, kau boleh lah. Kau dah biasa, kau dah terror. Habis tu, Atakan aku lahir-lahir tu jadi terror kan? Jadi kalau student master dengan student degree saya, dia tak pernah ada rasa takut tau Sebab bagi dia, dia layan je. Ha, ini ikut je, buat je, buat je, buat je, buat. Saya punya konsep macam orang nampak macam melepaskan. Tapi bukan melepaskan. Kita nak bagi dia empowerment. Okay, tak apa, you buat je. Proceed kita hantar je. Bukan dia kenal kita, bukan kita nampak pun. Kita submit je. Eh, bukan dia kenal kita pun. Lagi best, kita bukan siapa-siapa. Orang tak kenal pun. Jadi submit je. Ha, dengan syarat, you ikut tips saya bagi ni. Ha, jadi dia orang buat. Kena reject pun dia orang tak ada rasa macam nak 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 stress je. Ha, kena reject. Tak reject tu biasalah. Saya selalu cakap dengan dia. Profesor pun hantar 10, 1 2 je lepas kita baru student postgrad. Oh ya ke? Saya tak tahu pun profesor hantar 10 2 je lepas. Cakap macam tu nak naikkan semangat dia. Saya sendiri pun cakap dengan dia, "Ah saya sendiri pun daripada 5 reject dua je lepas." Ha, jadi you ni baru first try first reject, terus dapat. Ah ha, kenalah usaha. Mana ada kejayaan datang bergolek, kena usaha dulu. Learn process tu penting. Ha, reject tu cuba tengok, kenapa reject? Oh, salah saya. Semua cakap. Semua salah saya. Ha, tahu pun salah saya. Sebab tak buat tu, tak buat ni. Belajar apa publisher nak. Kena set. Kita tulis ni sebab publisher nak. Macam kita, you kerja dengan saya. Apa saya nak, apa saya request, itu yang you buat. Ha, jadi, belajar cara itu. Berkomunikasi dengan cara macam tu. Ha, jadi, jangan takut. Jangan takut. Tak perlu takut bukan dia kenal kita pun. And kita submit saja. Ha, jadi, jangan dia rasa takut apa-apalah. Pengalaman saya memang normal lah ada perasaan takut tu kita selalu uh, meletakkan diri kita tu ah, tak apalah kita hantar yang senang je lah hantar lah yang, yang Q4 lah yang pergi kat conference kan senang all in kat conference tu pergi pergi dapat bentang dapat publish article tapi kalau tanya saya you dapat TOT ni memang you kena kena berani lah eh nanti tak apa nanti you explore nanti uh. saya bagi saya bagi satu folder tu yang saya punya jenis-jenis artikel saya dah bagi tak silap saya hmm. nanti saya bagi lagi satu folder yang mana jenis-jenis artikel tu nanti you tengok lah macam mana nak buat general review you jangan buat paper concept kan ha jadi you tengok ha. dekat folder conceptual tu you tengok contoh-contoh artikel saya dan artikel orang lain saya letak dalam tu dan you dapat idea macam mana nak buat so so it's okay lah kalau the next one saya pun masih lagi nak buat conceptual paper boleh kan ada, so, tak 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 lah, betul contoh kan, kan ha. macam you you kan jenis orang IV DV kan katakanlah ha. saya ada 3 IV 1 DV IV 1 ha. satu, satu dengan DV satu paper IV 2 ha. dengan DV satu paper IV3 dengan uh, dengan DV satu paper. Saya boleh, boleh buat buat apa? Hubungan antara IV1 dengan IV2 pun satu paper. IV2 dengan IV3 satu paper. Banyak paper boleh buat. Itu boleh masuk mediating. Kita memang tak ada buat mediating tapi saya saja nak buat. Kita ada tiga variable tadi, IV. Jadikan <coughs> salah satu IV kita jadi sebagai <coughs> moderating mediating. Padahal tesis kita tak macam tu pun tak apa tapi artikel kan kita boleh pusing-pusing <coughs> tak ada masalah. Selagi <coughs> ha selagi dia akan wujud jugaklah orang kata kena juga turn in tu sebab Artikel kedua sama dengan artikel satu ha, sebab tu dari tadi you cakap kena update kena tukar uh -huh. sikit presentation dia ha, dan sebagainya ha eh kalau, kalau, kalau boleh guna yang core abstract ini uh. nak buat paper kedua abstract sendiri dah sama Contoh kan kita buat paper kedua dapat detect terni in yang paling tinggi tu dekat abstract tu sendiri memang teruklah uh. ha. abstract kena jaga ha, lupa nak beritahu dalam tips abstract paper satu dengan paper dua kena different sungguh-sungguh sebab tu memang orang tengok pertama sekali Hmm. Ha. Kira -kira. kita ni kan buat paper kedua kan ambil di abstract pertama tu. Ha. Ha, kita ubah sikit ubah kepala dan ekor je. Ha. Jadi bila orang dapat detect sama. Jadi abstract pun kena jaga. Okey doktor terima kasih. Ha, okay. Terima kasih soalan tu. Menarik soalan tu. Tapi soalan tu dekat buat literature, bab literature review. You punya soalan tu tips dekat kan tips lah kita punya perkongsian pindah pindah ni dekat bab dua. Oh. Ha, tu kat oh, bab okay. Du. Kita tadi sekarang ni masih dekat bab satu. Ah, alright. Thank you doktor. Okay. Ada yang lain-lain? Kalau tak ada lain kita masuk dalam bab 2. And okay. Kalau saya fikir waktu masa memang saya kena lajulah lah sebab banyak benda yang saya nak kongsi. Tapi yang paling penting adalah you all faham. Okay. Jangan risau kan untuk TOT kan. TOT ni kalau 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 you nak join. Kadang-kadang saya ada buat satu benda. Contoh lah kan. Saya ada buat satu kursus. Satu kursus contohnya berkaitan dengan uh, something yang saya tak dapat ajar dekat dekat TOT. Uh, saya biasa ingat kat grup ni. Nanti you all join je lah. Kalau benda tu kena ada bayar yuran, you all tak payah bayar dah yuran tu sebab TOT dah cover semua benda dah. Ha, kan? ha, jadi kadang-kadang nanti kadang-kadang apa yang saya buat, saya invite. Sebab tu TOT ni dia akan katakanlah batch ni dah sampai batch yang ke ke 10 ha, mungkin you nak join, join je. Tak ada masalah. Ha, jadi sentiasa akan update. Jadi mungkin saya membayangkan 3 bulan sekali you akan update knowledge tau. Okay, 3 bulan lagi, okay, kita ada batch yang keempat. Join lagi nanti you akan update. Ha, jadi kadang-kadang ni sebab saya tengok respon saya kan, kadang-kadang ni dia orang ni terus dapat tak bila dah go through saya punya kelas ni 2 3 kali baru dia kata akhirnya saya dapat tangkap idea tu. <laughs> Dalam hati kata, oh, lama je nak dapat." Tapi saya kena faham yang nak belajar tulis artikel ni bukanlah kita ni hidup-hidup Terus pandai tak kan. Maksudnya kita pandai pergi pandai tempat lain. Okay, untuk babam -bab ni mungkin ambil perlu masa. Jadi bagi saya normal. Saya dah jumpa dah 2 3 orang, lebih pada tu sebenarnya. Kadang-kadang dia cakap, lepas pergi contoh yang ni pindah thesis ni tiga kali dengar baru baru dapat konsep tu ah ha, tu yang eh, baru senyum seorang-seorang kat katil dia kata baru senyum sebelum ni tak dia nak senyum tak faham ha, jadi bila kita kita cover 120 ni lepas ni you buka je artikel jurnal faham oh ini sama macam macam idea nak buat issue and trends Baru faham orang tulis artikel isu entrance ni ambil kat latar belakang je. Baru you boleh reflex. Uh, so sekarang ni tak apa. Dapatkan konsep dulu. And, okay, kita pergi pada teori. And kita pergi pada teo teori. Okay, biasa kan dalam bab satu, saya rasa antara benda yang awal yang kita tulis dalam bab dua adalah perkataan teori atau asas ilmu. Asas ilmu tu berapa? Jangan kata sama, oh semua research kena ada teori. Tak. Semua research tak perlu ada teori. Teori masuk kat sini adalah kena depan ada perkataan teori. Tak. Tapi kalau kata perlu tak research tu asas ilmu? Perlu, wajib. Semua research, semua tesis perlu ada asas ilmu. Yang diwakili, ada yang guna teori, ada yang guna model, ada yang guna prinsip, ada yang guna fundamental, ada yang pakai mekanism ada yang pakai practices. Jadi asas ilmu setiap bidang berbeza-beza. cuma cuma dalam akademik ni, kita panggil semua tu adalah teori. macam kita lah makan Maggi. Eh, kita ada Maggi macam-macam. Ha, kan? ada jenama A, ada jenama Mami lah, jenama tu dan jenama ni. Tapi tetap kita panggil Maggi goreng pergi kedai. Tapi kedai tu tak semestinya dia pakai perencah Maggi tapi kita panggil Maggi. Macam ni lah. Kita sebut teori tapi tak semestinya depan dia kena teori. Model pun boleh jadi teori. Sebab teori di sini merujuk asas ilmu. Ha, sama juga zaman dulu tu saya panggil Colgate. Sampai lah saya panggil Colgate. Padahal brand bukan Colgate. Dali pun saya panggil Colgate. Sebab kita dah terbiasa panggil dia Colgate. Jadi Colgate tu sebenarnya ada banyak brand. Ha, jadi tu sedikit intro lah eh. Bila orang sebut, oh dalam research kena ada teori. Relax. Teori definisi bermaksud kat sini adalah asas ilmu. Bergantung pada ilmu apa yang kita tengah study, apakah kebanyakan researcher guna. Ha, jadi, banyak orang dalam sains sosial lah terperap kat sini. Orang sains sosial, oh wajib teori, wajib teori. Taklah. Dalam research dalam bidang. Bidang saya tak ada teori. Ha, bidang saya ni lebih pada guna prinsip. Principles. Ha, dalam lean, lean principle. Mana ada lean teori. Lean principle kita guna. Ha, jadi dalam bidang-bidang ni dia ada orang guna model. Ha, dia guna model, guna model. Ha, tak ada masalah. Kan? Ada orang yang gunakan asas ilmu dia polisi. ilmu dia bermula dengan polisi. So mana you punya kerangka teori? Polisi dia. Oh polisi bukan teori. Ha, jenuh kita bersilat. Ha, itu yang penat kat Viva tu. Orang tak faham. Kenapa tak faham? Ha, mungkin kita lantik penilai yang bukan dalam bidang. Ha, dia tak tahu. Okay. Alright, kita pergi yang pertama adalah teori. Katakanlah dalam research you, menggunakan teori lebih daripada satu. Kalau you nampak, ingat tak? Saya sebenarnya pinjam topik ni. Pinjam topik ni ada dua tempat tau. Pertama, saya kagum. Bukan kagum lah. Bagi saya kagum lah. Kagum ada satu buku tau. Pada tahun 2000, 2016. Tak silap saya, saya ada jual buku daripada UM. Buku tu dia warna belang-belang. Biru biru merah. Biru merah. Biru merah. Tahu tak tajuk buku tu apa? Tajuk buku tu Selected Theory. Selected Theory for A social science research. Macam itulah tajuk dia. Selected Theory of Social Science Research. Tajuk tu memang pukul rata tau. Apa tengok je tajuk buku ni, akan tanya dua soalan je. Ada tak yang bahasa Melayu punya? Ha, okay, itu soalan satu. Eh, yang ni teori cover semua ke dalam bidang social science? itu ha, dua soalan orang nak tanya. So, soalan, ketiga, baru tanya berapa harga? Alright. Jadi dalam kes ni, saya tertarik idea dia. Memang betul, tajuk dia pukul tapi sebenarnya isi tak sampai. Yelah, bila kata selected teori, pandailah tajuk dia selected teori. Tapi kat dalam tu cuma ada berapa teori je. Mungkin tak adalah cover sampai 101 atau 1001 teori. Tapi dia ambil selected. Jadi sesuai lah dengan tajuk dia. Selected teori. Jadi tajuk tu sebenarnya saya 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 ambil daripada tajuk buku tu nak jadikan artikel. Okey, tu satu. Yang kedua, ingat tak yang kita bedah yang tajuk tentang KPI universities tu. Dia punya online introduction, Lepas tu cerita pasal KPI. Lepas tu cerita pasal performance and KPI. Kemudian dia cerita consequence of KPI and performance. Jadi perkataan consequence tu saya pinjam. Ha, sebab ada dia ada tiga kan. Consequence KPI performance. Kat sini saya, guna consequence of theory A, B dan C. Okay, jadi gabungkan satu idea artikel tu dengan buku tu. Ha, buku tu memang buku laris sebenarnya. Kalau saya order, saya, saya beli. Saya, kalau saya beli. Saya ambil dekat supplier memang 300 buku. Ha, sekejap je buku tu habis. Okey, Selected Theory of Sustainable Development for Social Science. Saya letak introduction. Kemudian saya ceritalah teori A. Ha, bebaslah nak cerita teori A ni apa. Lepas tu ceritalah teori B. Lepas tu ceritalah teori C. Sebab kita gunakan tiga teori. Kemudian bincangkan kenapa dalam penyelidikan kita ni perlu ketiga-tiga teori ni. Apa kelebihan ketiga-tiga teori ni perlu dalam kajian kita. Okay, kemudian ceritalah konsekuen. Of teori A, B dan C. Uh, ha, so letak conclusion. Saya memang suka letak future agenda. Tapi kalau you tak nak, tak apa. Letak conclusion pun, tak apa. Dapatlah satu artikel perkaitan teori. Siapa nak baca? Siapa nak baca? Siapa-siapa yang buat research pasal sustainable development, mesti download artikel kita. Sebab kita cerita pasal teori A, teori B, teori C. Ha, boleh cerita satu artikel perkaitan teori sahaja. Okay. Mula ada, kita dah mula dah. Berbalik pada kita belajar asas tadi dekat bab satu, kenapa kita Tulis satu artikel Sayangnya Eh kenapa sayang? Yelah you ada tiga teori Kenapa tak buat satu teori satu artikel? Haa yang tu ya Kalau siapa yang boleh berfikir macam tu dia dah, dia dah nampak dah Kenapa saya kata penting modul kita hari ini? Ah, ha, siapa dapat tangkap tu dia dah faham dah Kita boleh tulis satu artikel melibatkan ketiga-tiga teori Tapi kita boleh juga tulis artikel satu teori satu artikel Cuma persoalan dia How? Ha, yang ni yang saya cuba bantu How? How dia macam ni Okey, ni nama dia satu teori, satu artikel. Teori A, teori A lah. Letaklah tu dia apa-apa nama teori eh. Teori A for implementation. Kalau you tak suka perkataan implementation pun you boleh tukar. Saya nak bagi contoh je. Teori A for implementation sustainable development for social science research. Uh, maksudnya saya tak lah tourism sebab tourism tu pun social science kan supaya dia lebih besar macam tadi saya sebut uh, social science research juga ini pun social science research tapi cerita pasal teori A you boleh juga kalau kata dah ada topik yang kaji tu katalah cerita pasal teori A tu dah ada orang cover umum you cover lah for service research uh, service service industry research ataupun boleh katakan dengan tourism research ha, boleh tak ada masalah Okay kemudian macam mana outline ha, outline ni yang mahal yang ni saya cari yang pertama cerita introduction okay, kedua ceritalah history trend and evolution ni ada tiga ni Terpulang, mungkin you nak cerita pasal history dengan trend saja ke Nak cerita trend and evolution ke, tak apa Tapi bagian ni, nombor 2 ni kat sini Ada ha, tiga lah, terpulang nak pakai dua atau nak pakai satu. Okay, kemudian ceritalah definisi Apa tu definisi teori? Teori A ha, Kemudian boleh cerita element and benefit of teori A Kalau nak jadi banyak boleh, nombor 4 cerita element je Element of teori A Kalau misalkan teori A ni kan dia satu set Dia ada berapa element dalam tu Ada anak-anak dia kan kemudian baru cerita benefit of theory. Dalam kes ni saya sekalikan je element and benefits. Tapi kalau you nak asingkan pun boleh. Element of the theory A, benefit of theory A, last sekali conclusion. Ha, jadi jelaslah kita ada tiga teori. Boleh buat tiga artikel lah. Ha, ni baru teori satu, teori A. Kita pergi teori yang nombor dua pula. Ha, kena dah tukar-tukar tajuk sikit. Takkan nak tukar je teori B pakai semua ni kan. Jadi kita tukar tajuk sikit. Jadi nama yang tajuk kedua ni, A Review of Teori B a review of teori B. Ha, jadi lain sikit. Tadi tajuk dia teori A for implementation. Ini a review of teori B. Okay, sustainable development in tourism industry. Jadi online lebih kurang. Online tak ada masalah. Ha, sebab yang yang kita cerita ni benda lain. Introduction, history, trend dan uh, trend of teori B. Ha, saya buanglah perkataan evolution. Nak ambil dua je kan. Okay, definition of teori B. Element and benefit of theory B Conclusion and future agenda Haa ni paper kedua Teori yang kedua Teori yang ketiga Okay kita buat pula Teori C Haa lain-lain tu Kalau tengok Tengok tajuk dia teori theory A for implementation A review of theory B Yang ni teori C Lepas tu saya buat titik-titik dua bertindih titik, titik Teori C For sustainable development In tourism industry Titik dua bertindih Trends Definitions And benefits And elements Okay Nampak kat sini kan ada trends, definition, benefit, element. Sama je macam ni nampak jadi. kita punya trend, definisi, element. Tapi letakkan dalam tajuk nampakkan panjang supaya berbeza dengan paper teori kedua dengan teori pertama tadi. Jadi buat. Tapi isi dia tetap sama introduction, cerita lah history, trend and evolution cerita definition, apa tu ni kembangkan detail macam tadi yang saya sebut lah benefit dulu, lepas tu element, lepas tu conclusion and future agenda jadi ada dua option, sama ada nak jadikan satu je paper dengan topik selected teori Combine semua dalam tu teori A, B dan C Ataupun satu teori, satu artikel Okay, cuba fikir logik Fikir logik Ada tak orang nak baca? You boleh tanya ada ke tak ada? Mestilah ada Sah-sah orang dalam kajian ni nak pakai teori C Dia nak pakai teori C Semua orang researcher akan pakai teori C Akan baca artikel kita ni dan akan buat site sebab kalau dia baca teori C yang original, mungkin susah nak faham. Kita dah permudah bagi definisi. Sebelum tu bagi history, bagi trend, cerita definisi pula. Bagi tahu benefit dengan elemen. Mesti orang akan ambil dan orang akan side. Jadi ingat, siapa tulis, ni pun banyak citation. Siapa cerita pasal mencerita, walaupun review je, review pasal teori, ramai nak baca tu. Ha, student degree duduk tanya, ada tak teori? Teorisi. Teorisi tu apa? Bagi je artikel ni kat dia. Tahulah dia dah faham apa tu teorisi. Bukan kata student degree. Yang kita jadi lecturer ni pun tak tahu lagi teorisi tu apa. Bila baca artikel ni jelas lah teorisi tu apa. Ha, jadi banyak eh. Banyak demand ni. Publisher senyum ni. Oh okay. Topik macam ni best. Banyak orang nak baca ni. Jadi dia pun seronok. Dia pun seronok nak terbitkan artikel kita sebab dia akan dapat banyak citation. okay. Jadi boleh buat satu teori, satu satu artikel. Okay. Alright. Saya buka soalan. Cuba mungkin ada orang nak tanya. betul tak terfikir. Tak apa jangan risau. Saya dulu pun tak terfikir benda ni. Ha, bukanlah kata saya kat sini jadi orang kata pandai lah Fazli. Tak. Ini bukan kerja sehari. Ini bukan kerja sehari kan. Saya terima kasih orang kata terima kasih saya dengan soalan. Boleh tak? Contoh orang kata, boleh tak kalau saya nak buat artikel berkaitan teori? Saya tak ada dalam slide pasal teori ha, Saya ingat tu mungkin tahun, tahun 2016 Oh, oh eh. ha, Saya pun buatlah satu slide pasal teori Lepas tu orang tanya balik Fazli uh, Kalau cerita pasal teori ni Saya cerita empat teori Kena buat satu artikel je ke? Oh oh eh Boleh buat banyak lah ha, Jadi slide tu bertambah Saya sebenarnya Kalau nak ucapkan terima kasih Kepada semua lah bukan dah datang pada saya datang pada kawan-kawan datang pada you all yang menanya so hari ni ni kalau ada soalan-soalan you tanya ni ah lah jadi 121 122 saya rasa okey yang ni boleh prepare ni buat satu lagi slide ha jadi benda tu kumulatif bertambah-tambah ha macam itulah ha kan okey alright jadi kita sama sama lah jadi kalau you ada terfikir apa-apa cadangan terbuku dalam minda tu rasa-rasa macam eh boleh ke tak boleh ke tak boleh ha tulis kat bahagian chat Ha, kalau katakan bukan untuk kita hari ni ha, untuk untuk batch yang keempat nanti ha, eh? Okay eh okey kan saya cakapkan tadi asas ilmu ha, asas ilmu ni boleh jadi teori ada research yang guna prinsip ha, dia tak pakai teori dia pakai prin prinsip ha, jadi dalam kajian saya saya guna empat teori tiga prinsip oh banyaklah artikel dia tujuh artikel ialah satu teori satu artikel satu prinsip satu artikel banyaklah artikel dia oh dalam kajian saya saya guna tiga teori tiga prinsip tiga model Oh sembilan artikel lah dia. Ha? Nampak? Bayangkan. So dalam research ni orang kualitatif paling untung. Sebab orang kualitatif memang gunakan banyak teori, model dan sebagainya. Sebab dia tulis teori bukan untuk diuji, bukan untuk di testing. Tetapi untuk meningkatkan understanding and meaningfuls Nak dapatkan makna dan kefahaman. Jadi dia orang banyak refer teori dan sebagainya. So why not? Why not? Ha, publish. Kan saya cakap tadi kan? Banyak ni. So you bidang counselling. Macam kawan saya bidang. Dia bidang counselling. Boleh lah aku nak jadikan minat aku Dia kata Dalam kaunseling ni ada lebih kurang 50 teori Aku plan lah aku nak hasilkan 50 teori Sebelum aku pencin ni Tak kisah aku hantar kat mana Janji online Jadi bila aku nanti dah tua-tua nanti Kalau oh, kaunseling ni ada 50 teori Nah kau baca Saya dah terbit dah 50 teori ni Buat artikel jurnal Kemudian artikel jurnal 50 tu dia dah terbit Compile semua Lepas tu hasilkan satu buku Itu juga idea saya Saya memang macam tu Kalau tanya saya Saya kurang buku research research saya tak keluar lagi buku. Saya cadang semua saya punya saya memang dah ada almost dekat 200 lebih saya punya artikel jurnal. So saya nak combine ataupun nak merge beberapa artikel saya tu jadi sebuah buku. Jadi beberapa buku. Tapi hold dulu buku saya stop dulu. Yang sekarang ni saya tulis dulu. Orang kata simpan dulu tulis artikel artikel artikel. Bukanlah orang nanti kata buat buku copy and paste tak. Yes, betul mula-mula kita copy and paste, lepas tu kita bagi nyawa. Kena update literature dari segi presentation, kena masukkan image-image, color-color, kesesuaian, ayat lebih longgar sebab buku kena lagi longgar, lagi-lagi relax. Jadi itu antara future plan lah. Saya memang plan saya memang sekarang ni memang saya tulis buku, ada tulis buku yang saya tulis buku yang benda saya tak tulis jurnal. Ha, sekarang ni. Tapi yang part yang saya tulis jurnal saya tak keluar buku lagi. Saya keluar buku mungkin stage saya mungkin 45 ke sekarang ada 5 tahun lagi. Mungkin 5 tahun akan datang baru saya ambil semua artikel jurnal saya tu jadikan sebuah buku. Sebab saya tahu buku buku cara dia lain. Dia tak boleh terlalu teknikal, dia kena relax. Ha kan? Okey. Ada soalan? Uh... Okay Okey, nak mula ke mana? Mula pada progress. Ada Nadilah tanya, semua idea okey, best, tapi nak mula kat mana? Mulakan dari awal lah. Ha, mulakan dari awal maksudnya kalau kalau tanya saya uh, slide ni juga sesuai untuk mereka yang sedang menulis tesis ikut progres sekarang ni baru siap bab satu jadi tulis artikel bab satu lah nanti dah siap bab dua tulis dah bab dua ha, tapi kalau siapa dah dah banyak okay, buat pelan-pelan lah ambil dah sikit-sikit ha, nanti take note lah buat checklist Okay latar belakang tick maksudnya dah settle ha, so bagian mana yang tak boleh ambil contoh eh, ada orang tanya sebelum you tanya Okey, saya dah publish paper latar belakang. Jadi saya nak buat paper ada data nanti. Kalau saya cuit-cuit data belakang boleh? Boleh, tak ada masalah. Kita boleh ambil balik data belakang tu masuk dekat paper yang berbentuk data nanti bila ada data nanti. Tetapi bila siapa yang ada data, okey, ingat, introduction sikit je. Literature review sikit je. Yang banyak kena tulis dalam artikel tu adalah method analysis. Paling banyaklah eh, paling banyak adalah bahagian analysis dan discussion. Memang kena ambil balik, kita ambil balik yang dah terbit dah. Oh, introduction pun dah ambil sikit-sikit, dah terbit. Ada review pun kebanyakan dah terbit. Okey, memang kena turn in. Bila orang chat turn in, dia kena kat bahagian depan tu. Intro LR method. Tetapi yang lain belakang tu, yang bahagian finding, bahagian analysis finding, discussion, conclusion tu, benda yang baru. Benda yang tak terbit sebelum ni. Sebab tu bila tulis artikel finding, dia consider dia bahagian belakang tu yang paling banyak analisis dapatan tu kita tulis banyak. Bagian depan tu tulis sikit je. Sebab bagian depan tu kita dah banyak dah publish dah. Ha, eh? Tapi je lah, turn in issue eh. Jadi you ubah-ubah sikit lah supaya tak kena turn in banyak. And, okay. Tajuk kajian saya, customer satisfaction. Ada yang tanya soalan. Jadi boleh tak tukar pada cadangan ni? yang conceptual paper saya macam mana kena bincang dengan supervisor tukar tajuk ke dan sebagainya. Tak ada masalah. Okay, tajuk kajian saya, customer satisfaction. So tajuk saya tadi pakai sustainable development. tuan tukar je kepada customer satisfaction. Ha, tadi kan issue and trends of customer satisfaction. Kan? Ha, jadi ikutlah tajuk masing-masing. Bukanlah kata tuan kena ikut tajuk saya sustainable development juga. Jadi nak buat konsep paper, okey kita dah prepare outline, dah prepare outline, kita nak buat full paper. Kalau dah buat full paper tu kena lah bincang dengan supervisor. Ha, kalau sekalian nak pinang macam semalam tu kan kita nak pinang uh, chief editor tak apa tak payah melalui supervisor tapi kalau dah siap full artikel kena kena hantar artikel kita disemak oleh supervisor okey supervisor nak ubah nak nak, nak tambah baik ha, tu kena komunikasi dengan supervisor uh, kalau nak buat comparison pun boleh between dua teori ah uh, tu bagi okay. Erina ni bagus juga dia kata dia nak bincang comparison boleh tak ada masalah contoh dia saya publish satu artikel teori A okey paper kedua teori B okey Now yang paper ketiga, comparison between two theory. Tiga paper lah Irina. Jangan buat satu paper. Cerita teori A dulu. Kemudian cerita teori B. Dua artikel. Next paper ketiga, comparison between teori A and teori B. Ha, dapat tiga paper. Ha, kan? okay, kita cerita prinsip. Okay, prinsip pula sama macam teori. Tapi cuma ada research kita kena raihkan juga ilmu. Macam saya sendiri, saya pakai prinsip. Ha, so research saya memang pakai principles okay principle of sustainable development for malaysia tourism industry so sama macam teori tadi lah ada orang cuma beza dia nama dia principle dia adalah introduction history trend evolution sama je cuma beza dia principle of sustainable development principle of sustainable development elements sebab dalam principle pun ada elements kalau nak tak benefits pun boleh kan sini principle of sustainable development benefits and elements ataupun elements and benefits conclusion and future agenda. Ini contoh option. Selain daripada research kita menggunakan teori, kita gunakan juga prinsip. Okay, ini cerita lain. Dia kembangkan sikit. Definitions and benefits. Definitions and benefits of basic principle for sustainable development. So banyak orang cerita dalam sustainable development ni, dia gunakan basic principle. Jadi apa basic principle tu dia explain kat bawah lah introduction, apa itu principle dalam sustainable development, uh, dari konteks definisi, principle of sustainable development dalam konteks benefits, conclusion and future agenda. Okay, fundamental. Ada research banyak dalam bidang engineering, bidang technical, bidang science, dia orang gunakan fundamental. So, sama juga kita boleh buat the fundamental of sustainable developments for tourism industry. Contoh eh, the fundamental of sustainable development for tourism industry still ada history, element and benefits. You boleh tukar. Saya nak tunjukkan. Oh, jadi saya pakai fundamental pun boleh tulis artikel. Oh, saya pakai principle ke boleh buat artikel. Sebab sebelum ni khusus saya, oh orang yang buat teori je tulis artikel, yang guna prinsip tak boleh tulis artikel, yang buat fundamental tak boleh tulis artikel. Jadi saya nak nak selesaikan masalah tu, saya letakkan jadi dalam slide juga supaya semua orang rasa dihargai lah. Oh yang buat fundamental pun boleh tulis artikel Tapi isi dia lebih kurang sama je dengan teori And ada intro fundamental of the sustainable dalam konteks history Kemudian cerita fundamental sustainable development dalam konsep element and benefit Kemudian conclusion Ataupun sama macam tadi juga definition, trend and future agenda of for tourism industry Ada fundamental of sustainable development Ceritalah fundamental dari sudut definisi Fundamental trend and evolution, conclusion and future agenda Okey, model. model ni sejibik macam teori. Asas dia sama je. Copy paste pada teori tadi. Mungkin you boleh ubah suai sikit lah. Kalau you nak katakan siapa ada teori dan model, you boleh keluarkan. Katalah you ada pakai 4 teori, 4 model, you keluarkan 8 artikel. Tapi ubah-ubah sikit lah kat model. Dalam slide ni sama je. Tadi selected teori kan? Eh, nampak? Tadi kan selected teori. Saya buang je perkataan teori tu jadi model. Ha, jadilah selected model. Sebab dalam DC saya pakai model A, model B, model C. Ha, ini paper selected model for sustainable development for social science research. So adalah introduction, model A, model B, model C. Kemudian pakai lagi consequence of model A, B, C, conclusion for agenda. Sama je paper tadi, selected teori. Saya tak tukar apa-apa pun, melainkan tukar perkataan model gantikan dengan perkataan teori. Ha, tadi teori saya gantikan dengan dengan model. Sama juga kalau saya ada tiga model, saya boleh buat 3 artikel, saya pinjam tadi tapak untuk yang teori tadi Nampak? Model A for Implementation, tadi teori A ha, Ini jadi Model A for Implementation uh, Sustainable Development ha, Sama je Introduction, History, Trend, Evolution of Model A Definisi Model A, Element, Benefit and Model A, Conclusion, Future, Agenda Tapi nak tukar-tukar sikit tak ada masalah supaya nampak nanti artikel you berbeza sikit Tapi dah beza dah, tadi teori, ni model ha, kan? Okay, kemudian a review of model B. Nampak macam sama lah kan? Nampak macam sama je. Sebab you tak tulis lagi nama model tu. Kalau dah tulis model ni nama dia, dah lain dah jadi dia. Okay, ni sama juga a review of model B. Nanti letaklah. Jangan letak model B. Letaklah nama model tu. And for sustainable development. So, ada intro, history, trend, evolution, definisi, element, benefit and conclusion. Ini ni paper yang ketiga, model C pula. And model C for sustainable development in tourism industry, trend, definisi and benefits. Ada intro, history, trend, evolution, definition, definitions, element and benefits, conclusion. Okay. Kalau semua ni kalau dalam tesis kita kan dia masih duduk dekat 2.3 lebih kurang macam tu. 2.2, 2.3 di bahagian awalan dalam bab literature review. Okay. Kemudian ada yang yang come out ha, Tak semua lah Mungkin orang kualitatif Tak ada bagian ni ha, Mungkin orang dalam bidang Technical atau science pun Dia tak ada theoretical framework Tapi bagi siapa yang ada Keluarkan theoretical framework Memang menghasilkan theoretical framework Jadi boleh keluarkan satu paper Yang berkaitan dengan theoretical framework Sebelum tu ada soalan dekat bagian chat Bagaimana pula jika paper yang saya Kita rujuk guna term yang berlainan Contoh guna model Framework teori jika nak buat paper Include semua ni macam mana Atau apalah kita Maksudnya you nak ceritakan Asas ilmu lah ha, Maksudnya you nak Dalam tu ada framework Ada teori ha, Macam tadi saya Saya tunjuk Yang teori satu artikel Framework satu artikel Model satu artikel Saya asing-asingkan lah Kalau model Semua yang cerita pasal model Satu artikel Kalau yang teori Satu artikel Kalau framework satu artikel Kalau tanya saya tak apalah Tulis literature je lah ha, Apa nak Niatikan basic ke Okay ha, kata, dah kata, kata. Basic Uh, basic practice ke, basic research ke, uh, basic literature ke, atau uh, tak kisahlah. Tapi kat situ kita tak boleh ataupun buat je sustainable development titik dan titik teori, model and framework. Apa boleh? Kan eh, hey, Azura nak cerita semua kan? You buat je tajuk sustainable development titik dan titik Uh, teori, model and frameworks. Pun boleh buat macam tu Dalam tu you ceritalah Mula-mula ceritalah teori Kemudian ceritalah dia punya model Kemudian ceritanya framework Kalau Azura nak pukul rata lah Jawab tulis semua kan Orang lain mungkin dia tulis banyak artikel Model satu artikel Framework satu artikel Teori satu artikel ha, okay. Macam kita tengah bincang sekarang ni Atau nak mulakan ni adalah Theoretical framework Jadi ada orang tulis artikel Berkaitan dengan theoretical framework Jadi theoretical framework ni Ni contoh eh You boleh ubah suai So saya nampak Ada ada orang buat Tajuk lebih kurang macam ni Topik lain lah Tapi dia buat uh, Yang to guide A research study ha, Jadi saya tukar ni Jadi Sustainable developments A theoretical framework To guide A research study In tourism industry ha, Sebenarnya ni memang Saya copy je saya cuma tukar perkataan sustainable development saja. Ha, jadi artikel ni ada orang terbit cuma dia pakai nama lain Saya tukar jadi sustainable development a theoretical framework to guide a research study in tourism industry. Jadi kita ceritalah sikit introduction. Ha yalah sebelum nak cerita framework cerita dah sikit background sikit apa tu sustainable development kemudian baru cerita theoretical framework. Apa banyak kita review lah. Ada orang pakai ni, ada orang pakai kita review semua theoretical framework yang guna dalam sustainable development. Kemudian buat sikit perbincangan apa yang apa yang you dapat hasil daripada uh, discuss, discussion berkaitan dengan review authoritarian framework tu apa yang boleh simpulkan uh, apa yang you boleh rumuskan tu duduk kat dekat bahagian discussion kalau tak nak nombor empat ni pun boleh remove kalau tak nak lah nak buat intro sustainable development authoritarian framework conclusion pun boleh kalau nak tak discussion boleh tapi apa ni discussion discussion ni sebenarnya bincang dekat nombor tiga ni uh, apa lepas you review banyak-banyak theoretical framework dalam sustainable development tu apa yang you boleh bincangkan dan simpulkan uh, tu duduk kat bahagian discussion Okey kemudian yang ni ah ha, ni cerita ni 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 macam ganas sikitlah lah ha, ni macam kritik sikit ah ha, kan how sustainable developments misconcept and affect tourism industry kadang-kadang kan ramai orang buat research tentang sustainable development ni kadang-kadang tersalah konsep ha, dalam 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 tourism industry betul sustainable development tu tapi untuk di apply dalam tourism industry ni you kena faham betul-betul konsep dia takut you tersalah mengamalkan konsep sustainable development kepada tourism industry Ha, kemudian you nak buat dua perkara lagi A review of theoretical framework and empirical evidence Tajuk dia panjang lah Cuma nak beritahu yang pertama uh, Cerita tentang misconcept Kemudian dia nak you nak bincangkan You nak review tentang theoretical framework Dan juga empirical evidence Maksudnya you bukan hanya cerita tentang theoretical framework Tapi you nak ceritakan apakah dapatan daripada research itu uh, You come out dengan research framework dia Kemudian bincangkan apa dapatan dia ha, Jadi itu nama tajuk dia panjang sikit lah ha, Jadi mula-mula Sorry Mula-mula ceritakan introduction Kemudian Theoretical Framework of Sustainable Development Kemudian Study in the Field Sustainable Development Misconception Conclusion and Future Agenda Okay Kemudian kita cerita Conceptual Framework Tadi Theoretical Framework ini Conceptual Framework Okay Biasanya theoretical framework satu je lah tiga kan ha, Tapi kalau you nak come out dengan You nak, you nak ubah suai nak jadikan banyak theoretical framework Terpulang eh? okay conceptual framework, tajuk dia lebih kurang macam ni conceptual framework for assessing the values of the sustainable development research in tourism industry ha, jadi kita dah sampai tajuk ke 35 ni saya kembangkan sikit lah, complexkan ha, sikit jadi conceptual framework for assessing the value of sustainable development sebenarnya ni conceptual framework lah ha, jadi saya buat lebih kurang macam ni lah, you all boleh buat lagi simplify, eh. ni panjang ni okay pertama introduction, kemudian saya cerita apa tu sustainable development approach Kemudian saya define research impact on the sustainable development Kemudian consideration, assessing research impact Bila dengar research impact ni relax lah, ni sebenarnya contribution research impact ni Okay, baru cerita conceptual framework Sebenarnya nak beritahu, okay definisi sustainable development So ceritalah kelebihan dalam sustainable development, apa sumbangan sustainable development ni Kemudian baru keluarkan conceptual framework Lepas tu buat discussion, tak perlu discussion, tak nak discussion pun tak apa Then conclusion and future agenda Okey. ini paper conceptual framework. Okey, ada contoh-contoh lain lagi conceptual framework. contoh macam nilah. Sustainable development ecosystem, a conceptual framework and a new definition. Okey. jadi kadang-kadang orang buat systematic literature review ni kadang-kadang dia boleh buat new definition. jadi kadang-kadang kita saya ambil satu contoh ni daripada SLR tu sebab dia dia bila dia buat SLR kemudian dia propose conceptual framework, lepas tu dia propose a new definition. Jadi saya buatlah kat sini dalam sustainable development ecosystem dia ada tajuk lain sebenarnya tak salah saya teknologi innovation ecosystem saya buang teknologi innovation tu jadi perkataan sustainable development so dia come out dengan conceptual framework dan new definition ha, ini contoh yang saya ubah suai daripada paper SLR lah so jadi paper conceptual framework of the sustainable development ecosystem lepas tu review of received definition a new definition lepas tu conclusion and future agenda Okey, kita masuk dekat paper yang berkaitan dengan systematic literature review. Ha, tadi tadi tu lebih pada yang umum lah. Kita dah pergi pada teori, kita pergi pada model, prinsip, fundamental, kita dah pergi theoretical framework, kita pergi pada conceptual framework. Sekarang ni nak tunjuk basic sikit je. Sebab nak tunjukkan beberapa. Kita pun dah belajar itu jenis artikel literature review, buat systematic literature review SLR. Jadi yang ni saya tunjukkan juga dalam paper paper kita, dalam grant kita, dalam dalam thesis kita, kita boleh buat artikel SLR. Okay? Okay, sebelum saya pergi SLR tu, saya nak tengok ada soalan. Uh, okay. Jika kajian kita ingin bina konsep baru, ah, baguslah konsep baru. Hasil daripada gabungan dua konsep. Jadi konsep baru tu konsep Joe Framework lah. Dan bila you keluar nak you nak kamar dengan satu konsep baru tu, itulah kita mengeluarkan konsep Joe Framework yang terhasil daripada beberapa gabungan elemen tambah baik dan sebagainya. Dan gabungkan dua konsep, adakah model atau teori Adakah model atau teori dari konsep berasingan tersebut boleh dicincangkan terus dalam konsep baru? Biasanya kalau soalan Hafifi ni, Hafifi Parana ni dalam menghasilkan satu conceptual framework memang kita melibatkan beberapa gabungan model teori dan literature review. Jadi saya anggap soalan Hafifi ni contohnya untuk buat artikel conceptual. Dan konsep baru tu namanya conceptual framework lah. Conceptual framework mana boleh sama dengan orang lain. Ha, itu yang biasa saya jumpa dalam tesis saya bincangkan. Ni theoretical framework ke conceptual framework? Conceptual framework. hey, mana boleh conceptual framework ni boleh dapat MIPO, boleh dapat harta intelek. Kita je yang mampu keluarkan conceptual framework ni. Dia tak boleh sama dengan orang lain. Kalau sama dengan orang lain, tu nama dia theoretical framework. So, kalau beza, you extend. Okay, theoretical framework, yes. In previous research, ni yang dia keluarkan. Ni teori, jadikan theoretical frameworks. Tetapi, research kita ada extend sikit walaupun 1-2%. Jadi, ni visual kita. Kita keluarkan conceptual framework. Conceptual framework kita ni pastikan dia berbeza dengan orang lain. Dan dia boleh dapatkan IP, boleh pergi dekat MyPo, dapatkan copyright. Sudah saya yang buat conceptual framework, semua dapat MyPo. Memanglah saya akan check. Ha, ni kena beza. Dia tak boleh sama. Ha, dia kena berbeza dengan dengan researcher yang lain. Ha, tu nama conceptual framework. Eh? Okay, kita pergi pada paper SLR. Okay, topik dia lebih kurang macam ni. Kan tadi kita, kita dah banyak bedah. Kebanyakan kalau orang buat SLR, topik dia mesti ada systematic literature review kat atas. Kalau saya pun saya guna. Sayang. Nak bagi nampak. Oh, kita buat SLR ni bukan review biasa-biasa bukan a review ke apa ni systematic literature review jadi janganlah tertinggal perkataan systematic literature review tu dalam title nak buat SLR apa ni nak buat topik sustainable development apa benda nak buat summary of evidence and global lessons. Ha, macam semalam ada juga kita cerita kat sini macam-macam nak tengok future agenda, nak buat definisi kan. Tapi kat sini kita gunakan summary of evidence. So summary of evidence memang boleh dapat kepada SLR. So global lesson maksudnya kita nak bincangkan penemuan SLR kita tu, kita letak nama sebagai global lesson. Jadi kat sini pun dia boleh tukar juga apa-apa yang lain sebab kita pun dah banyak bedah dekat SLR terpulang. Tapi memang paper SLR suka sangat main titik-titik ni. Ha, okay. Jadi introduction, research aim, kita pun dah bincang ada yang letak literature review, ada yang tak letak literature review. Ada nah, case ni saya minta research aim. Tak nak research aim pun tak apa, terus loncat intro kepada method. Kemudian ada result, method ni lah SLR, SLR tu lah method. Kemudian result, ada yang kita jumpa pun tak ada result, terus discussion pun boleh. Buang je result ni kalau nak tak nak. Okay, kemudian discussion, conclusion and future agenda. Nah, tak kisahlah pakai Prisma ke, Daniel and Trendfield ke, Iwadati ke. Ha, SLR ada macam-macam teknik yang ada kan. Okey 38 sustainable social innovation kita pergi lah ambil satu perkataan social tadi kan kita punya inap, kita punya pillar tadi tu sustainable social innovation and sustainable development. So kita buat dua dua benda kat sini. Satu sustainable development, satu social innovation. Kita buat SLR. Sebab SLR sustainable development tu ada banyak orang buat. Jadi kita kena extend. Jadi kita nak buat perkaitan antara social innovation dengan sustainable development. Jadi kita pun buatlah apa maksud sustainable social innovation and sustainable development. Sorry. Sebelum tu itu introduction Aku pernah cerita lah sustainable social innovation dan sustainable development. Kemudian cerita method. Method ni lah kita punya SLR. Kemudian ceritalah result and discussion, conclusion and future agenda. Okey, kemudian kita cerita matrix. Ada yang buat literature review ni menggunakan matrix yang menggunakan. Ni saya saya lah. Saya guna SLR tapi saya lebih suka gunakan matrix. Jadi gabungan. Sebenarnya cari bahan gunakan SLR tapi bila menulis saya gunakan kaedah matrix. Matrix dia yang macam ni kita letak, kita susun. Memang dah ada kelas literature review Siapa pernah pergi kelas literature review saya Dia tahulah Kita kita masukkan key in data Mula-mula masukkan kod Lepas tu masukkan kita punya tajuk Lepas tu masukkan kita punya problem statement Sampailah cadangan Jadi banyaklah Maksudnya kita kena key in Lepas baca artikel Kena key in dekat Excel ha, tu nama dia Tujuan kita nak buat Excel tu Sebab kita boleh buat paper matrix Okay paper matrix ni macam ni Topik kita adalah sustainable development tapi saya nak buat untuk qualitative research je. Ha saya nak buat beberapa artikel merujuk pada perbezaan method. Pertama saya nak buat sustainable development for qualitative research in tourism industry. Literature review matrix. Okay, apa beza antara SLR? So literature review matrix ni nak tak nak you kena buat table tu, table summary tu. So boleh letak kat appendix atau letak kat text. Okey, ha, tu kelebihan. Jadi orang yang buat literature review matrix ni kena banyak table. Okay, Jadi ceritalah dulu sebelum nak buat literature review matrix table tu buat introduction, uh, definisi of sustainable development, kemudian buatlah literature review matrix. Uh, ha, lepas tu kan you attach lah table-table-table of the development for qualitative research je. Ha, untuk qualitative research, result and discussion and conclusion. Uh, ha, tak nak letak result, letak discussion pun boleh. Uh, ha, kan? Ada ada intro, definisi, LR, discussion and conclusion. Tetapi yang ni baru qualitative research. Okay, kita boleh buat untuk kuantitatif lah paper yang ke-40. Yang 39 tadi kualitatif research. Yang ke-40 ni kuantitatif research. Outline tetap sama. Okay. Kemudian 41 mixed method. Ha, jadi boleh buat tiga paper. Satu paper kualitatif. Lepas tu uh, literature review matrix untuk kuantitatif. Kemudian yang ketiga untuk mixed method. Boleh juga buat satu lagi adalah multi methods. Ha, jadi dalam research ada empat kan. Ada uh, mono method kuanti, mono method kualitatif, mixed method. Kemudian kita ada multi methods. So untuk multi method pun boleh buat satu lagi artikel literature review matrix. Jadi boleh buat part paper untuk pertama untuk literature review matrix untuk qualitative research, yang kedua untuk quantitative research, yang ketiga untuk apa literature review matrix untuk mixed method, kemudian kita buat literature review matrix untuk no multi method. Yang ni ramai peminat dia juga selain daripada SLR Literature review matrix semua ramai peminat minat. Contohnya bila you nak study apa tu sustainable development, orang dah summary dah Uh, apa artikel-artikel yang yang terbaru yang berkaitan dengan literature review matrix so you dah susun dekat table detail dekat tu ada ah, lebih detail lah so letak problem statement dia apa method dia apa analysis apa dia pakai ha jadi yang tu memang saya tak sempat nak cover lah yang tu memang kelas kalau ada rezeki kalau you berminat nak belajar literature review matrix ni memang saya cover dalam kelas literature Ha, kalau kelas cohort saya tu memang dua minggu kita belajar Satu basic, lepas tu hari kedua tu hands on Hands on tu buat literature review matrix ni lah Dah hujung nanti belajar penulisan satu hari satu perenggan Macam mana nak konsisten menulis satu hari satu perenggan So ada template dia ha, Jadi tu cerita kelas sebelah lah kelas tesis So tak, tak cover kelas artikel kita eh? Okay kemudian okay, sebelum tu saya buka Yang ni menarik ni Ha, ini ramai. Basically dia, ramai orang tulis artikel keedah ni. Artikel based on the numbers of research question and research hypothesis. Kalau saya ada empat research question, saya boleh buat empat artikel. jadi ha, nanti kita perincikan formula tu. Tapi sebelum tu, uh, saya nak tengok soalan. Lari pada topik sikit, boleh share tak untuk copyright berapa application fees dia? Uh, yang tu nanti saya share lah, saya ada slide untuk copyright. Saya ada slide untuk copyright. Benda-benda ha, macam ni lah menarik ni. Nanti ha, nanti bolehlah saya tambah sikit modul copyright saya dalam TOT untuk batch keempat nanti. Tapi kalau nak Azura nak semualah saya share dekat dekat apa dekat dekat, dekat group WhatsApp nanti saya kongsikan macam mana nak buat copyright. Ha, saya ada video ajar macam mana nak buat copyright dan saya ada slide ajar copyright. Jadi saya share lah dekat group TOT. Terfikir juga. Saya bukan terfikir. Saya memang kalau consider dalam kepala saya memang nak fikir juga buat TOT ni banyak. Saya pun terfikir nak buat tujuh hari. Tapi bila saya tanya kawan-kawan tujuh hari semua kata lama lah tujuh hari Tapi itulah nak mengaji ni kan boleh sekejap-sekejap kan? Saya tak tahu mungkin dalam masa tiga empat tahun TOT ni mungkin jadi sepuluh hari dan sebagainya Tapi sebenarnya dia ilmu kan Jadi nak belajar tu memang banyak benda nak kena belajar lah And kalau macam saya ingat, kalau saya mengaji kat tempat saya ni, kuliah maghrib, satu kitab tu kadang-kadang dua -kadang tahun baru habis. Uh, ngaji sikit-sikit lah kan Bukan banyak pun uh, hari, uh, kan? Seminggu sekali belajar dua helayan je uh, kan? Nak habis semua tu kadang-kadang dua tahun Buat habis okay. Jadi dalam kes ni kita ni nak belajar artikel jurnal uh, Jadi ilmu juga Jadi ilmu ni kadang-kadang saya rasa lima hari memang tak cukup uh, Sebenarnya lima hari tak cukup Kalau yang batch yang ketiga itu Batch eh, yang kedua kita buat enam hari tau Bukan, bukan saya saja jadi macam Seronok banyak soalan you tanya Jadi uh, kebetulan hari Sabtu Saya free saya kata dengan dia kita anjak satu hari lagi boleh tak? Boleh. Jadi hari kita ada hari Sabtu. Tapi Sabtu tu setengah hari je lah. Bukan saya tak nak buat hari Sabtu. Hari Sabtu saya ada program lain. Ha, jadi hari Sabtu saya ada kelas. Hari, hari apa, hari Ahad pun saya ada kelas. Ini straight ni. Kalau ikutkan kelas saya straight. Daripada hari tu tak tak berhenti. Sabtu Ahad. Isnin you all sampai Jumat. Sabtu Ahad ada kelas. Isnin ada kelas hari. Sampailah. Hari Jumaat boleh saya free. Ha, tak ada apa. Sabtu ada kelas balik. Ha, jadi saya straight hari-hari ada ada khususnya. Eh? Okay. Uh, alright. Nanti saya share lah Azura eh. Okay. Nanti mungkin untuk batch yang keempat mungkin saya fikirkan jugalah. Boleh masukkan. Saya terfikir untuk batch yang keempat nanti ada part yang saya cover 5 hari. Ada part yang saya kata very basic. Saya mantapkan lagi slide. Ataupun saya buat uh, video set siap, siap Jadi untuk ada kursus untuk SOP, SOP pula. Untuk TOT ni ada yang kita belajar live. Ada yang kita akan cover video. Video dan slide tu maksudnya self-learning. Ha, jadi kita modul kita kaya banyak lah. Ada dua kategori lah. Ada self-learning, ada yang belajar secara live. Ha, kan? okay. Sebab mungkin buat lama-lama nanti orang tak suka, orang tak nak pula. Ini pun lima hari pun terkejar-kejar kan. Okay. Kita next, kita buat paper ini. Okay, Contoh kat sini. Contoh. Contoh ada lapan research question. Ha, kita ada lapan kalau kita punya research question. Mungkin objektif kita empat. Objektif empat tapi research question jadi lapan. Jadi berapa banyak, banyak artikel kita boleh buat? Kita boleh buat 16. Macam mana boleh jadi 16? Yalah 8 paper concept. Nanti dah ada data, buat balik 8 ni dengan ada data. Jadi dah 16. 8 kali 2, 16. Atau 8 capur 8 jadi 16. Ataupun research hypothesis. Saya ada 10. Saya ada 10. 10. Jadi saya boleh buat, sorry, research hypothesis saya ada 5. Tapi saya boleh buat 10 artikel. Macam mana? Jadi 5 paper concept, 5 paper data. Okay. Jadi kita nak contoh research question. Okay, kita kena buat dummy. Kita buat dummy eh. Oh, kita tak break pun. Lepas ni kita break eh. Kejap. Okay. Research question dan research objective. Terpulang lah sama ada saya ada 8 research question ke, ada 8 research objective ke. Tapi dalam contoh ni research question lah eh? sebab tanda soal semua eh. Jadi kalau you tengok kat sini, saya memberi andaian gerak grant pula. Topik yang kita buat sustainable development ni dia ada 8 hypothesis 8 research question. Ha, cuma yang yang apa research question yang ke-8 tu dia ada hypothesis. Ha, maksudnya satu research question tapi dia ada 5 hypo hypothesis. Ha, ni mungkin kategori exploratory lah. Daripada nombor 1 sampai nombor 7 ni semua menggunakan exploratory, menggunakan instrumen kualitatif. Tapi nombor 8 ni gunakan hypothesis ada kuantitatif ini ha, kalau kena dipanggil mixed method kita panggil mixed method explanatory design ha, kan sebab this explanatory design pula exploratory design ha, sebab mula memang dominan dia kuali ha, cuma last sekali tu ada sokongan dengan kuanti namanya uh, mixed method exploratory design okey so ada ada lapan saya baca dulu kita ada what's a challenge and opportunity in assessing sustainable developments in tourism industry. Itu kita punya research question nombor satu. Research question nombor dua, why is too important to implement sustainable development practice? Yang ketiga, what is the current impact of tourism industry on sustainable development? Yang research question nombor empat, what the perspective and assumption embedded in complexity paradigm on sustainable development? Nombor lima, how to develop sustainable development measurement model. Yang nombor enam, how to develop interconnected sustainable development model. Yang ketujuh, what is the relationship between sustainable developments and sustainable performance. Yang last sekali, what sustainable innovation and ISO mediate moderate the effect the sustainable development practice on sustainable performance. So saya ada lapan research question. Okay, untuk pengetahuan semua, saya dapat hasilkan mula-mula yang untuk yang explore ni satu hingga tujuh boleh boleh buat satu artikel setiap satu so tujuh artikel so nombor lapan ni ada lima hipotesis jadi lima artikel jadi tujuh campur lima dua belas artikel so macam mana saya buat dua belas artikel berdasarkan lapan research question ni And, jadi dia cuma konsep paper yang belum ada data eh maksudnya konsep paper, konsep paper atau review paper dan berdasarkan lapan research question ni saya boleh keluarkan dua belas artikel review dan konsep macam mana saya go through one by one Okay, nombor satu. Okay, tajuk dia. What's a challenge and opportunity in assessing sustainable development in tourism industry? Kalau you tengok tajuk ni, saya copy paste je. Ambil you saya punya research question saya ni. What's a challenge ni? Jadikan saya punya research question. Ha, eh? Jadikan research question Sekejap eh? saya, saya dah tertekan lah. Okey. Yang ni What's a challenge opportunity ni, Saya copy paste Saya punya research question Jadikan tajuk Memang boleh Ramai je orang jadikan research question sebagai dia punya tajuk artikel Okay, jadi macam mana outline dia? Introduction Okay, macam, macam biasalah kita cerita pasal sustainable development Intro dulu, sustainable development tu apa Okay, uh, tapi dalam konteks dia assessing kan, jadi tu pula assessment Of the tourism industry, kemudian challenge and opportunity Concluding remark ataupun conclusion je uh, Sebab saya jumpa juga kadang-kadang orang buat concluding remark uh, Kalau tak nak pakai, pakai conclusion pun boleh Ha, boleh buat satu artikel Berdasarkan research question Nombor satu ha, Jadi copy paste dia Jadi satu paper Untuk paper research question Nombor satu Okay Saya tengok yang 44 Untuk paper yang kedua Implementation of sustainable Development practice A review and new research path ha, ni tahu, the Implementation sustainable development ni Merujuk kita punya Research question nombor 2 Nampak ni Why is it important to implement Nampak ni Implement sustainable development practice ni Saya jadikan tajuk yang nombor 2 ni nampak? Implementation of Sustainable development practice Jadi yang ni merujuk Saya punya research question yang nombor 2 Okay ada intro uh, Sustainable development Practice and implementation Kemudian method, procedure, research technique Kemudian discussion, conclusion ha, Kalau tak nak discussion pun tak apa ha, Yang ni kita masukkan method sikit kalau tak nak method, letak discussion saja pun boleh. Mana-mana lah. Tapi idea dia, based pada kita punya uh, research question nombor dua, uh, inilah tajuk artikel dia. Okay, kita pergi yang ketiga. The impact. Ha, ni The impact of tourism industry on the sustainable development, a review and conceptualization. Yang 45 ni merujuk kita punya research question nombor tiga. Nampak ni? What is the current impact? Nampak? What is the current impact of the tourism industry ni? So paper yang 45 ni. The impact of tourism industry on sustainable development. So yang ni merujuk kepada kita punya research research question. Ingat eh, kalau you belajar thesis, panel akan tanya, uh, Okay you punya uh, ni you punya research question nombor 1 ni, sorry ya eh? Okay, you punya research question nombor 1 ni mana literature dia? You punya research question nombor 2 ni mana literature dia? You punya research question nombor 3 ni mana literature dia? Ni literature dia. Mungkin yang ni 43 ni dekat 2.3, yang ni 2.4, yang ni 2.5 Saya suka macam tu buat saya punya outline saya dekat uh, bab 2 Bab 2 saya outline ikut uh, senarai research question Kalau macam ni, saya patah balik eh. saya cerita sikit lah Okay, kalau macam saya ni, kalau saya ada kat sini Contohlah, kita dah cerita teori semua kan Nombor 1 ni, what's the challenge ni, akan jadi 2.3 ni 2.4 nombor 3 ni 2.5 ni 2.6 2.7 2.8 2.9 2.10 senang saya susun saya punya literature review ikut senarai research research question okey kemudian yang 46 dia cerita kat sini how perspective and assumption embedded in complexity paradigm so yang ni merujuk saya punya research question nombor 4 nampak ni what's a perspective assumption embedded jadi yang nombor 4 punya research question tu uh, Artikel review dia Yang nombor 45 ni uh, And Okay uh, Sorry yang ni 46 sorry So dia punya outline Intro Assessing Assumption in Sustainable Development Research Practice Complexity Perspective on the Sustainable Development Empirical Investigation of the Sustainable Development Creating Relevant and Useful Understand and Knowledge for Sustainable Development Conclusion ha, Jadi, mungkin you nak ubah-ubah sikit pun boleh Nak kurangkan ni banyak ni, enam kan You nak kurang sikit pun boleh Okay, how to develop Sustainable Development Measurement Model ha, Yang ni straight away saya ambil saya punya research question Yang mana Dekat nombor 5 Nampak ni How to develop Sustainable development measurement model Copy paste Jadikan tajuk terus ha kan Jadi ada intro Kemudian ada konsep Konsep Kemudian ada method ha, Kalau tak nak method Macam saya semalam je Intro LR Propose Conclusion ha, boleh buat paper tu Cuma saya nak buat menarik sikit lah Tapi kalau kat journal yang You nak hantar tu Dia tak suka perkataan Tanda soal ha, you boleh tukar je lah You mungkin nak tukar nama Propose je Propose sustainable development Measurement model Pun boleh Haa Okay, ini buat satu paper berdasarkan research question juga. Okay, kita pergi yang 48. Okay, interconnected. Sorry. Interconnected of the sustainable development model present and debate. Sorry, present debate and future agenda ni merujuk saya punya research question nombor 6. Nampak ni? How to develop interconnected sustainable development model. Ini merujuk kepada yang ke 48 tadi. Okay, so interconnected SD, Sustainable Development Model for Present, Debate and Future Agenda. Ada intro, cerita lah interconnected network level, method, define network oriented views. Ini ha, saya ambil contoh, kalau you rasa macam, macam nak ubah suai, ubah je eh. The state of art of research of sustainable development model and network level, conclusion and future investigation guidelines. Sebab saya jumpa juga orang guna, selain daripada future agenda, dia buat future investigation guidelines. Kalau you tak suka, tak apa. Tak buang je. Okay, Okay, kemudian exploring the relationship between. Ini exploring lah. Nama je relationship. Orang kualitatif pun boleh buat relationship. Tak ada masalah. Cuma dalam konteks interview lah. Exploring the relationship between sustainable development and sustainable performance, a literature review. Yang ni merujuk saya punya research question nombor tujuh. Nampak ni? What's is a relationship between sustainable development and sustainable performance. Okay. Yang nombor 8 ni, saya cerita dulu nombor 8 ni. Nombor 8 ni dia memang ada research question tapi diwakili oleh lima hipotesis. Kalau dapat menjawab lima hipotesis ni, maka terjawablah research question ni. Jadi lima hipotesis nombor 8 ni. Okay. So apa lima hipotesis tu? Jadi satu hipotesis, satu artikel. Saya sendiri semalam pun kan saya tunjuk saya punya satu hipotesis satu artikel yang saya bedah tu. Okey. Ni research hypothesis lima artikel tadi. Okay, yang pertama saya guna kayat The effects between sustainable development and sustainable innovation Yang ni yang tanya tadi, satu IV, satu DV ha, Contoh dia kan, ha, jadi boleh buat satu artikel Intro, LR, proposed conceptual model, kemudian conclusion ha, Ini kan style saya ni, ha, yang kalau siapa yang hipotesis Mula-mula intro, lepas LR, proposed conceptual model Sustainable development and sustainable performance, conclusion Ni hipotesis nombor satu Okay, hipotesis nombor dua Okay, a review of relationship between sustainable development and sustainable performance. Lain-lain ni, ha, tadi sustainable development dengan sustainable innovation. Ha, ini sustainable development dengan sustainable performance. Tapi saya tukarlah sikit. Tadi pakai atas the effect. Yang ni saya pakai a review of relationship. Tapi dua variable yang berlainan. Sama juga intro, LR, propose conceptual model of sustainable development, sustainable performance, conclusion. Okay, paper yang ketiga atau hypothesis yang ketiga tukar sikit pakai nama kali ni pula the structural relationship. Ha, tadi pakai a review, kemudian tadi the effect. Ha, ini structural relationship. So dua variable berbeza tu, sustainable innovation and sustainable performance. Ha, ada dua kan? Okay. Jadi ada intro LR, propose relationship model SI dan SP dan ada tambah metodologi. Kalau tak nak metodologi pun tak apa. Ha, tapi metodologi beritahu apa method yang boleh diguna. Bolehlah satu dua perenggan kat sini, lepas tu conclusion. Okey, kemudian hipotesis yang keempat masukkan mediating lah. Ha, propose sorry, propose mediating effects of sustainable innovation, relationship, sustainable development and sustainable performance Ha, sebut mediating ni mesti ada tiga lah. Variable pertama sustainable innovation, kemudian sustainable development, kemudian sustainable performance. Sama juga dia punya outline, intro, LR, propose model atau propose framework atau sebagainya. Sebutlah ketiga-tiga variable tu, sustainable development, sustainable innovation dengan sustainable performance. Lepas tu ada metodologi jika perlu, lepas tu conclusion. Okey, ini moderating. Kemudian tadi mediating, sorry. Tadi mediating, kemudian yang kelima moderating pula. Propose moderating effect. Katalah sustainable ni ada kaitan dengan ISO. Saya buat propose moderating effect of ISO 40001 40, in relationship between sustainable development and sustainable performance. Sama juga intro, LR, proposed model, ada tiga-tiga tu, sustainable development, ISO dengan sustainable performance, methodology conclusion. Jadi ini lima, proposed moderating effects, Uh, mediating effects, tengok dua hubungan antara uh, innovation and performance, sustainable development dengan sustainable performance, sustainable development dengan sustainable innovation ni merujuk kepada kita punya research question yang kelapan, ah, sorry, yang kelapan ni, what the sustainable innovation and sustainable thousand the effect on the sustainable development practice and sustainable performance. So keluarkan lima hipotesis, satu hipotesis satu artikel. Jadi untuk nombor 8 ni Kita boleh keluar 7 campur 5 12 Bermaksud Berapa kat situ 12 artikel 7 campur 5 12 12 artikel kita boleh hantar Tapi artikel ni Baru konsep je Baru review je Ini ha, baru ni banyak ni Jadi buat 2 dah banyak ni Tadi cerita awal, awal teori. Eh, Cerita pasal prinsip Fundamental Model Kemudian cerita theoretical framework Lepas tu cerita conceptual framework ha, Kemudian kita masukkan ke Research question ni Banyak dah artikel Yang kita boleh buat 2 Ada lagi buat 2 ni Ha, cuma kita nak break sekejap lah. Ha, sebelum kita take five, ada soalan? Ada soalan nak tanya? Okey ke? Terkejut ke? Uh, ha, ataupun banyak lagi ke? Ha, kan? Ha, ini nak nampak dari segi praktikal lah saya nak tunjuk. Okey, ni contoh research question. Macam mana daripada research question ataupun ni research objective lah. Macam mana research question dan research objective ni boleh menghasilkan tajuk untuk hasilkan beberapa artikel. kan? Ha, nanti you boleh buat lebih baik lah. Saya cuma nak, nak bagi suggestion saja. Ada soalan nak tanya? Kalau tak je kita break jap. Okey kalau jam saya sekejap jelah sebab kita pun tak nak lama-lama. Okey kita ambil uh, 5 minit 11.45 kita masuk balik 11.50. Okey nanti kalau ada siapa yang ada soalan boleh terus type dekat bahagian komen ni. Nanti 11.50 saya terus baca bahagian dekat komen ni lah. Sorry, bahagian chat ni lah. Nanti kita pergi lepas tu kita sambung lagi untuk seterusnya. Okey kita rehat sekejap 5 minit nanti kita sambung balik. Okey terima kasih. Thank you. Okey, kita sambung balik eh. Kita sambung balik uh, untuk uh, seterusnya masih dalam bab 2 dalam literature review. Okey. Ke okay, 43. Ah, uh, jap eh. Ini ni tadi sorry. Ini yang tadi. Okey, kita masuk research hypothesis tadi pun dah. Okey, kita masuk research framework. Okey, research framework untuk yang ke-55. So sekarang ni research framework jadi awal-awal tadi dah ada dah theoretical framework, conceptual framework sekarang, sekarang ni kita masuk research framework So research framework ni sekadar cadangan lah So nampak sini advance sikit lah research framework ni Sebab saya dummy tajuk-tajuk yang saya rasa commonly orang buat Tapi biasalah orang buat research framework kadang-kadang nama-nama dia kadang-kadang detail sikit Dia punya outline pun detail Jadi kita boleh perpudahkan tukar dalam topik kita mungkin kita buat lagi simple Okay kita pergi beberapa contoh Orang yang buat research framework berdasarkan literature review memang output research ah, sorry bahagian yang terakhir atau output dalam literature adalah research framework Okay, walaupun orang research buat kualitatif ha, Ni nak beritahu orang kualitatif kadang-kadang dalam thesis dia tak keluarkan research framework Okay, tapi untuk artikel you buat-buatkan adalah ha, Jadi walaupun kita terlalu awal sebab biasanya orang kualitatif akan keluarkan framework bila dapat dapatan nanti Tapi you boleh keluarkan framework berdasarkan review ha, Jadi boleh proposekan research framework berdasarkan proses literature review. Jadi topik yang dicadangkan kat sini adalah new a new research model for sustainable developments balancing of environmental management and social innovation. So kat sini kan bawah pillar dia tadi kan ada lima tu kan. Ha, cuma kat sini dia ambil environmental dengan dengan social je. Jadi dia come up dengan satu topik research framework tapi dia terletakkan sebagai research model lah a new research models for sustainable development balancing of balance pada dua eh balancing of environmental management and social innovation kemudian ada cerita lah introduction sebelum cerita-cerita tu dicita dulu into theoretical framework and hypothesis kalau tak nak yang nombor dua tu tak payah pun tak apa direction of future consideration of environmental management and social innovation so kita nak keluarkan satu model integral model atau synergy model for sustainable development dengan gabungkan environmental management and social innovation and conclusion kalau you rasa berat, nombor dua tu tak perlu ada pun tak apa. Ha, kan? Jadi boleh keluarkan satu, cadangan research framework boleh keluarkan satu artikel. Atau ha, yang nombor 56 ni, kita boleh buat macam ni. A summary of sustainable development models and its applications in tourism industry. Maksudnya model yang sesuai untuk di, diamalkan, dilaksanakan dalam industri pelancongan. So ada introduction, Statistical analysis of article published on sustainable development Senang cerita kat sini ada analisis lah Cuma you nak tunjukkan quantitative research lah Sebab sebut statistical kan Statistical atau scientific analysis of article published on sustainable development Kemudian ada cerita research status quo Maksudnya sekarang ni you nak bandingkan Mana research-research yang banyak orang guna Yang popular Yang kerap digunakan status quo tu macam Yang yang kita kata ada ada status dia sendiri lah Maksud topik ni Memang memang rare ramai orang tengah study sekarang. Ha, regarding jadi on the sustainable development model. So quo ni perkataan dia tinggi juga. Status quo tu maksudnya image yang tinggi. Ah ha, jadi nak beritahu ada research yang memang ada ada keunikan dia, ada special dia sendiri. Kalau you tak nak gunakan status quo ni, simple eh buat je research regarding sustainable development model pun boleh. Ha, ataupun current research regarding sustainable development model pun boleh. Okay, the application of the sustainable development model sebab kita nak tahu macam mana Research Sustainable Development Models ni Boleh diaplikasi dalam Tourism Research Kemudian buat conclusion Ataupun Research Framework Boleh buat yang contoh nombor 57 ni Kita buat Propose Propose Model ha, Macam kita dah buat semalam bedah. Ingat tak? Propose Model for Sustainable Development And Parameter ha, Ni nak masukkan Asyik model je kan Kita masukkan parameter Propose Model for Sustainable Development And the Parameter for the Application Yang ni kita ambil semalam Saya ambil idea daripada Unit Trust Ingat tak? Yang topik yang kita buat bedah tu topik dia pasal unit trust di wakaf tu dia ada buat berapa banyak model dia boleh buat model atau ada pecahan model satu untuk cash dividend kemudian untuk apa fees dia macam-macam kan dia buat dua juga model dengan parameter kita ambil tajuk tu kita buat suai jadikan sustainable development dia punya topik unit trust wakaf kita boleh tukar kat sini sustainable development jadi kita ambil outline dia kita propose untuk artikel sustainable development okay. 58 sustainable development sorry sustainable sorry sustainable development factors kadang-kadang orang banyak cerita pasal big data ni jadi kita boleh buat juga satu framework cerita pasal big data okey sustainable development factors influence effective use of big data a research framework ha ni contohlah kalau you tak ada kaitan tak apalah ni sekarang contoh eh, menarik juga topik saya ni walaupun saya punya PhD bukan big data tapi banyak review tentang banyak penggunaan tentang big data ni jadi saya nak keluarkan satu artikel jadi keluarlah artikel macam ni ha, cerita lah intro Uh, background and related work kalau tak ada related work uh, background ni nak delete pun tak apa sebab background ni dengan introduction hampir sama je kemudian ceritalah sustainable development dalam konteks big data uh, research framework and agenda conclusion uh, pun boleh and gitu kan jadi ataupun introduction Uh, ah, ceritalah tulis macam saya tu introduction literature review proposed framework pun boleh macam tu anda buat macam ni pun boleh introduction ah, macam ni tulis background and related words ah, extension dan ah, sebenarnya nombor dua ni lepas tu sd big data research framework agenda conclusion okay, kemudian 59 eco ah. sekarang ni trend kan eco eco kan friendly apa dan sebagainya lah so economic okey eco sustainable developments towards a research framework. So macam mana dari segi orang kata environmental sustainable development tu dah bergerak dalam pembangunan research framework. So macam mana nak bangunkan research framework untuk eco sustainable development. So mula lah ceritalah apa tu intro konsep eco sustainable development. So apa karakteristik dalam eco sustainable development. So apa teori perspektif dalam memahami eco sustainable development. So discussion tentang kajian-kajian lepas yang menggunakan eco sustainable development kemudian you nak propose framework and future research agenda ataupun boleh jadikan nombor 6 ni nombor 7 nak tambah lagi boleh tambah conclusion and future nombor 6 ni cukup propose framework 7 baru conclusion and future research agenda boleh buat tajuk macam ni okey ataupun ramai kadang-kadang orang Malaysia suka buat tajuk sini dia banyak-banyak kan dia buat sustainable social environmental innovation and Business. dia buat short form SSEIB ah masuk pertandingan inovasi pun ramai yang buat macam ni kan so dia nak come out dengan this framework SSEIB untuk integrative and proposition for future research ah dia cerita literature lah introduction so cerita theoretical background so integrative framework berdasarkan social environmental social innovation and business ni Ha, kemudian ada propose SSB framework. Kemudian dia buat discuss ha, for proposition for future research. Sebab dia buat tajuk dia proposition and future research. So dia buatlah proposition for future research. Ha, ataupun discussion satu bab. Lepas tu conclusion. Conclusion and proposition for future research pun boleh macam tu. Okay, kemudian tajuk 61 ni, ni contoh-contoh yang pelbagai lah nak membangunkan research framework. Saya ha, seronok, research framework ni seronok nak explore. Saya suka explore baca artikel research framework ni. Banyak ilmu yang saya dapat. Jadi integration of sustainable developments in tourism industry kadang-kadang tajuk-tajuk ni yang buat tajuk grand sebenarnya new synthetic models of integration as learning a potential research So kalau macam ni lah orang buat research grand macam ni lah tapi buanglah perkataan potential tu jadi new synthetics model of integration as learning and practical for tourism industry. Ah, dapatlah tajuk FIGS. Ah, And jadi introduction tourism industry as integrator of the sustainable developments. Sustainable Developments and Integration Learning and Other Disciplines Contribution Learning Theories and Integration Sustainable Development Conclusion Ataupun Conclusion and Ataupun tak nak buat titik sini Boleh buat and Potential Research Direction Okay Okay 62 um, Nak buat tajuk macam ni pun boleh What is Sustainable Developments Developing a New Framework dah cerita lah Bila cerita dia lulus SD tu apa Kemudian dia cerita macam mana nak bangunkan uh, New Framework for Future Research On the Sustainable Development Okay. Jadi cerita lah introduction, cerita lah definisi. Definisi ni definisi SD lah, Sustainable Development. Kemudian cerita identification and relevance Sustainable Development Studies. Okay, bincanglah berapa kajian-kajian yang terbaru, apa yang diperbincangkan sekarang. Kemudian fungsi ataupun elemen of Sustainable Development. Sorry, mula function dulu. Kemudian bawa elemen Sustainable Development. Cerita tentang teori and mechanism. Propose new framework for Sustainable Development. Nampak panjang lah ni nampak panjang. Memang stage ni memang reserve paper saya nak buat panjang. Tapi kalau rasa tu tak adalah sampai 8, mungkin theory and mechanism tu tak nak boleh keluarkan. Ha, tapi yang penting kena cerita background tentang apa tu sustainable development. Ha, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5 tu background dia lah. Lepas tu you propose. Sebab kita ada buat develop a new framework. Jadi kena adalah propose new framework for sustainable development. Kemudian research framework for analyze sustainable development integrating tourism institutional market and technical factors. Okey, ah kat sini kita belajar, kita belajar pula. Kita punya online intro, ah kemudian kita lah research approach, factor affecting adoption of sustainable development, so what ni factor effects. Kemudian research framework, ah research framework nombor 4. Sebelum nak keluarkan research framework tu, kita boleh flexi kat sini nak cerita apa kan. Ah cuma dalam ni dia nak cerita tentang analyze dalam integrating. Ah jadi dia nak ceritalah part tu untuk integrate dekat bahagian awal tu. Eh? Okey, kita masuk bab 3. Okay ada soalan Nak tanya bab tiga Bab tiga lagi best Bab tiga saya memang best lah Saya kalau apa-apa Kalau masuk dekat metodologi Memang seronok lah Sebab memang itu dah hari-hari eh, Ajar metodologi kan Student, student uh, degree ajar method Student master ajar method Student PhD ajar method Kadang-kadang saya mengajar Dekat universiti lain pun Subjek dia bagi saya adalah Research methodology Jadi Method dia seronok lah uh, and, uh, Tak apa Erina Erina minta undur diri Sekejap ada urusan uh, Tapi awal lagi Erina Saya pun tak boleh nak off lagi Baru pukul 12 At least saya kena off 12.30 lah Ada masa lagi eh? Okay Lain-lain uh, ada soalan? So kita dah habis dah Kita habis tadi dekat research framework Kita break tadi sekejap Saya cover dalam Berapa minit tadi kan? Ya? Lebih kurang 5 ke 10 minit Untuk cover research framework Sebelum saya masuk bab 3 Adalah metodologi penyelidikan. Jadi kita Kita buat conclusion sikit Berapa banyak artikel Yang kita boleh keluarkan tadi dekat Bab 1 Okay bab 1 tak silap tadi Kita boleh keluar sebanyak 16 tadi Okey, kemudian dah masuk ke bab 2 daripada uh, 17 sampai 63 ni bab 2. Banyak yang eh? kita go through outline by outline macam basically lah kalau outline saya salah you susun sendirilah eh. Saya masukkan dari awal, start dengan teori, eh? start dengan prinsip, fundamental, model. Kemudian bila dah ada teori bolehlah keluar theoretical framework, lepas tu keluarkan conceptual framework. Okey, uh, lepas tu kita bincang berkaitan dengan apa? Ada berapa perkara lagi kan? Contohnya berapa banyak yang boleh keluarkan based pada research question. And lepas tu keluarkan research framework In between tu banyak lagi kita boleh buat lagi sebenarnya Jadi fikir logik dia So setiap 2.1 tak ada buat apalah sebab tu introduction kan So 2.2 Macam mana nak buat artikel kat 2.2 2.3 sampai lah habis Banyak artikel yang kita boleh buat Sampai sini ada cadangan 63 artikel eh, berdasarkan idea dan juga outline yang kita boleh pertimbangkan you buatlah lebih baik ubah suai lebih baik supaya Artikel kita Kita pernah belajar tips Ni cadangan awal Tapi you dah, bila you dah pergi Dekat jurnal tu You kena tengok Macam mana rupa tajuk dia You kena tukar You kena ubah suai Okay Kena sama dengan Sama jurnal Atau scope of jurnal So tengok outline dia macam mana Outline cadangan saya ni Mungkin you kena ubah suai Ikut kesesuaian Dekat jurnal yang kita dah hantar Itu kerja Kosmetik Ataupun kerja Investigation yang you kena buat lah Saya cuma nak tunjukkan Sekarang ni Macam mana daripada tesis uh, Atau grant penyelidikan Boleh convert Jadi beberapa artikel ha, kan? Kalau tanya saya ni sangat penting lah untuk kita menulis Kalau tanya saya, saya, saya boleh cakap lah Ini antara benda yang at least membantu lah Bila saya kongsi ni, rasa saya tak ada lagi orang kata ah, Fazli ni tak penting semua ni, ah, tak ada jumpa lagi Mesti kata Fazli, terima kasih lah You punya slide ni kadang-kadang buka idea lah Banyak lagi yang boleh buat ah, Cuma saya kena ubah suai, betul Saya bukanlah kata suruh terima bulat-bulat, tidak You kena ubah suai, tapi nak bagi idea Macam kita pun tak boleh nak buktikan, betul juga Saya pun tak pernah tulis conceptual paper So apa benda yang boleh tulis kat conceptual paper ni Okay. Oh, kena propose ke? Oh, tak. Kita dah belajar. Ada yang paper review. Uh, ada paper boleh, boleh buat SLR. Mungkin selama ni kita belajar paper yang tanpa data, belajar buat SLR je. Tapi ternyata kita juga boleh buat paper general review ataupun paper conceptual. Kan? Itu kita dah belajar kemarin kan? Hari, -hari selasa. Uh, okay. So, kita dah masuk metodologi. Kalau tak ada soalan, saya teruslah bagi metodologi. Eh, kita proceed eh, dekat metodologi. Okay, kita ambil sikit lah. Metodologi ni pun banyak. Eh, metodologi memang banyak. So bila banyak, saya macam mengajar di method ha, kan? Tapi saya tak nak lah ajar research method kan ha, Okay, bila eh, di sales method, ha, tu ni saya ajar metodologi lagi Okay, method So method dia ada banyak lah, ni saya ringkas Kita ada pengenalan, kita ada reka bentuk penyelidikan Kita ada research design lah, reka bentuk penyelidikan ni Kemudian kita ada populasi and sampling Kemudian dalam research, dalam bab tiga kan ada prosedur Macam-macam lah prosedur, protokol, kita ada instrumen kita tak boleh lari dengan ujian kesahan dan kebolehpercayaan. Kemudian kita ada ethics, etika. Kemudian kita ada kajar rintis atau pilot study. Kemudian kesimpulan. Mungkin in between ni ada lagi tapi secara umum je, ni lah komponen ataupun outline yang ada dalam bab-bab tiga. Bab Jadi uh, boleh ke tulis artikel dekat setiap bahagian ni? Boleh. Jadi berapa banyak perkara dekat bab tiga? Ingat eh, saya sendiri saya akui sepanjang saya buat doctorate ke thesis ke research grant, paling banyak yang saya buat search adalah berkaitan metodologi kita nak belajar metodologi. Jadi banyak yang kita search kan. Banyak benda yang kita tak tahu. Lagi-lagi kita mula baru nak start. Jadi banyak metodologi yang kita nak cari. Jadi bila kita nak cari artikel, kita nak faham pasal method. Jadi banyak orang Malaysia tak tulis artikel bahagian metodologi. Sayanglah. Kadang-kadang you cerita pasal method macam buku teks. Panjang, detail, apa complete. Tapi sayang, hanya biarkan dalam tesis. Tak jelmakan jadi artikel jurnal. Okay. Alright, kita pergi pertama research design. Ingat kan, kita kena tukar sikit kita punya minda. Kita tulis artikel, macam akad lah. Saya tulis artikel ni untuk bantu orang lain faham apa itu. apa itu, apa kita nak cover lah. Apa itu reka bentuk penyelidikan. jadi, student pun tak faham. Jadi, bila dia baca artikel, boleh tahu, oh ini yang dimasukkan reka bentuk penyelidikan. jadi, sebenarnya kita tulis boleh tulis untuk meningkatkan pengetahuan kepada orang lain yang baru ataupun nak tahu tentang satu ilmu tu. Jangan anggap, eh, bab method macam mana eh? Ya? Bab method lah. Dalam konsep method ni, kita nak bagi knowledge je. Bukan nak kena ada objektif, kena ada problem statement, tak perlu. Tak payah masukkan problem statement. So review biasa je. Review biasa. Dalam kes ni, bab tiga adalah review. Boleh lah nak buat SLR, tapi bagi saya kekuatan bab tiga ni jenis general review general general review. Okay. Dia adalah paper research. Bila pilot nanti adalah research article. Tapi kebanyakan adalah paper review. Okay. Yang pertama ni kalau you tengok. Ni yang masuk research design eh. Saya dah masukkan research design. Di research design. Nombor satu. Ataupun secara total 64. A review of philosophy, approach and strategy. Ha, siapa yang buat research, biasa orang masuk kat method ni, bahagian pertama, bahagian awal-awal, kena cerita research paradigm. Kena cerita tentang research philosophy. Okay, saya ambil satu konsep, ni benda awal. Dalam 3.2 atau 3.3 adalah kena cerita research design. Jadi Dalam research design, orang mesti nak tahu research paradigm ataupun research philosophy. Seterusnya adalah research approach and strategy. Jadi kita nak cerita tu dia, nak cerita dekat orang apa itu research philosophy? Apa itu research approach? Apa itu research strategy? Tak apalah, general je. Nah, kalau kita ni percayalah, orang yang buat PhD pun tak jelas lagi apa masuk research philosophy. Jadi kita pilih satu artikel uh, dalam fokus untuk sebab kita review tentang filosofi tapi kita ambil contoh kajian-kajian yang buat riset-riset lepas yang berkaitan topik sustainable development research. Jadi kita ceritalah introduction. So apa filosofi of sustainable development research? Minta maaf eh macam ajar method pula. Tapi contohnya filosofi ni contoh positivism, contractism, interpretism, critical realism, pasca modernism. Ini ha, contoh filosofi lah. Kalau nak refresh balik, apa tu filosofi eh? Contoh paling mudah, positivism untuk orang kuantitatif. Kalau kualitatif, dia gunakan interpretism. Kalau orang mixed method, pakai pragmatism. Contoh je kan? Itu contoh filosofi. Okey, dalam bagian reka bentuk selain daripada filosofi adalah approach. Apa approach? Dalam research, ada tiga approach. Dia panggil deductive approach, inductive approach dengan abductive approach. So kalau deduktif untuk kuantitatif, induktif untuk kualitatif, kalau mixed method, abductif. Ha, kan? Kemudian bincang nombor tiga strategi. Orang kata apa pula strategi kita pun nak refresh balik. Strategi ni yang you gunakan tu. Kalau orang kuantitatif guna survey dan eksperimen. Ha, orang kuanti dua je. Ha, orang kuanti dua je. Sama ada survey ataupun eksperimen. Ataupun ada orang sains gunakan scientific ataupun simulations. Okay. Untuk kualitatif banyak. Grounded theory. Ha, itu strategi lah. Bila sebut grounded theory itu, itu dah menjadi research strategi. Case study, action research, narrative inquiry, uh, phenomenology, ethnography, apa lagi. Macam-macam kan? itu namanya research strategi. Jadi bincanglah. You memang tulis pun dalam research. Uh, dalam kajian kita ni, filosofi apa, approach apa, strategi apa yang kita guna. Ha, tulis satu artikel. Untuk bahagian ni. Okay. Kemudian apa yang kita tulis dalam tesis, Daripada biarkan di situ saja, keluarkan jadi artikel. Bila dah paste kat artikel ni, boleh kita kembangkan lagi lah. Kan? Okay, lepas tu kesinambungan. Ni baru tiga, research design tak cukup ni. Baru tiga, baru filosofi, approach strategy Banyak lagi dalam research design. Antaranya, review of choice. Choice ni nak cerita method lah. Eh, sorry, nak cerita tentang research research choice kita. Sama ada nak pakai kuanti atau kuali. Kemudian, time horizon. Research kita dalam jangka masa pendek atau jangka masa panjang. Kemudian, baru cerita teknik. Nak pakai apa? Interview ke, soal sidik ke, observation. Tu namanya research teknik. Ha, sebab tu, kalau orang kata macam mixed method, saya tanya dulu. Ni mixed method ke mixed teknik? Sebab teknik ni kalau you pakai soal sidik, you pakai interview tu namanya mixed teknik. Kalau mixed method tadi tu yang strategi. Oh saya pakai case study. Okay case study untuk kuali. Untuk kuanti saya pakai eksperimen. Oh research ni pakai eksperimen. Lepas tu pakai case study. Ha, tu case tu mixed method. Kalau kata saya pakai interview. Kemudian saya pakai soal sidik. Ha, tu mixed teknik dulu. Ha, tu mixed teknik belum mixed method lagi. Mixed method ada benda lagi nak kena tengok. Ha, belum cukup haul nak katakan itu adalah mixed method. Alright. Kemudian Citalah satu satu. Bila kata A review of choice, time horizon and teknik ni cerita satu. Uh, choice dulu, uh, time horizon dulu, teknik dulu, conclusion. Saya banyak bagi contoh kan untuk uh, research design nanti you tengok satu-satu. Okay, katakanlah saya tak nak cerita buat dua artikel. Ada orang tu buat dua artikel. Sebab dia cerita separuh-separuh. Separuh dulu tiga, uh, separuh lagi tiga, dapatlah dua artikel. Tapi kalau you rasa nak cerita sekali arum, gabungkan 64 dan 65 ni. Ah uh, jadilah yang kat sini. Ah uh, nampak? Philosophy and Research Design of Sustainable Development Research. You ambil cerita filosofi, approach, strategi, choice, time horizon dengan teknik dalam satu artikel. Sama ada you nak buat dua artikel atau satu artikel. Okay. Buat pengetahuan semua, saya ambil filosofi, approach, strategi, choice, time horizon, teknik ini adalah research onion. daripada Saunders. yang terbaru Saunders 2019. Jadi, kita boleh refer scholar-scholar uh, Uh, yang buat research methodology siapa nak ha? kalau Creswell tak adalah dia come up dengan 6 ni Creswell separuh je 3 atau 4 je ha, tapi kalau untuk Sounders dia cover ke 6-6 ni so ke 6-6 ni agak uh, Saunders agak detail lah jadi sebab tu kalau macam saya pun saya pakai Sounders ni dalam saya punya research design Okey. Okey research design bukan Sounders je macam-macam research design ni ada Okey. ni contoh kalau tak kena gaya 64 dengan 65 ni kita buat yang ni pula Okey. ada orang yang buat research umum je. Ha, kita boleh buat review supaya orang tahu bezakan apa itu kuantitatif research? Apa itu kualitatif research? kita buatlah tajuk A Review of Scientific and Humanistic Approach for Sustainable Development in Tourism Research. Dalam bahasa lain nak beritahu macam mana nak review research kuantitatif dalam tourism industry. Ha, ni. Scientific merujukkan dalam bidang kuantitatif lah. Ha, scientific ni kuantitatif. Kalau humanistik ni kualitatif itu ha, basic. jadi tulislah apa itu research kuantitatif, research kualitatif. Kadang, kadang kita cerita dalam kita punya tesis. Apa itu kuanti, apa itu kuali. Kenapa tak nak buat artikel? Ha, buatlah artikel macam ni. A review of scientific and humanistic approach for sustainable development in tourism research. ada ha, introduction, scientific approach, lepas tu humanistic approach, lepas tu conclusion and future agenda. Ataupun nak buat artikel macam ni, 67 ni. A review. ah ha, ini menarik sangat ni. Saya rasa kalau you nak buat artikel, bagus. Kalau yang tak nak buat tiga, tolong faham. Sebab dekat Viva orang tanya. Bila buat tiga ni, santai je, relax. Okay, nak tanyalah kan, sebab you beritahu method apa nak pakai, you, you bincang kenapa you pilih method tu, you bagi justifikasi kenapa method ni, kenapa method ni boleh jawab, you punya objektif kajian, kenapa method ni yang terbaik. Kenapa, kena uh, dia tanya, boleh tak jelaskan lagi sekali dengan saya? Cuba you jelaskan dalam bagian methodology ni, cuba jelaskan ontologi, epistemologi dan axiology. Ha, ni soalan Viva, student saya berapa kali kena dah. And, boleh tak you explain ontologi, epistemologi dan axiologi? Okay. Kenapa dalam research orang duk tanya perkataan tiga ni sebenarnya nak tahu sebenarnya macam mana you decide nak buat kuantitatif? Kenapa you decide nak buat mixed method? You kena jawab ni dulu. Okay. Ontologi ni contoh paling mudah adalah dari segi knowledge. Knowledge tu dah ready, dah bersedia ataupun you nak uji je benda yang dah ada ataupun you nak explore lagi. Kalau you kata, oh saya nak uji je, nak testing. Biasa orang kuantitatif, itulah knowledge dia. Oh, jadi you nak beritahu, you nak kenal pasti je kan? Nak kenal pasti, kuantitatif lah. Itu ah, sifat ontologi. Ontologi tu untuk pengetahuan sedia ada. Sekarang ni apa dia. Tapi kalau kabur lagi, benda ni memang kelabu lagi. Tak ramai orang tahu. Artikel pun tak banyak lagi. So, dia memang kena-kena-kena explore benda ni. Tapi ternyata bila you cakap macam tu dalam ontologi, bermaksud you kualitatif. Ha, begitu juga epistemologi, macam mana nak buat riset ni ha, Yang ni kita buat hypothesis je, kita test Dah ada dah teori kita nak testing je Jadi dalam epistemologi, merujuk you ni orang kuanti Tapi dalam kes ni, you kata tak boleh Yang kita kena dapat secara deep ha, Kita kena dapat secara, secara luas Kita kena explore dan explanatory Secara detail ha, Jadi epistemologi tu menunjukkan you orang kualitatif Begitu juga zoologi Zoologi senang cerita contributions Dari segi visual contribution dalam bentuk scientific and significant Oh sekadar tahun nilai signifikan Kuantitatif lah Because zoology tu nak dapatkan satu pengalaman Berdasarkan explanatory dengan exploring Itu memasuk kajian ni adalah uh, Kualitatif Dalam kata tiga lain tiga-tiga ni Santai-santai je Bila kita dengar kawan kita bercerita Bila dia nak buat research Kita akan dengar Oh tu ontologi dia pengetahuan Oh ni research yang dia nak buat Tu epistemologi Oh tu outcome dia nak dapat Tu zoologi Jadi panel penilai tu nak tanya tu je Dari segi knowledge Dari segi research developments dari segi contribution, kenapa you decide nak buat kuantitatif? Kenapa tak buat kualitatif? Jadi bila kita nak jawab, kita kena ceritalah pengetahuan tu dalam konteks ontologi, dari segi research, proses research atau development research tu dari segi epistemologi, dari segi outcome atau contribution tu adalah ontologi. Dan baru kita tahu sebenarnya research ni bagi menjawab objektif kita lebih sesuai kuanti atau kuali. Ah ha, tu contohlah eh. Kan? Minta maaf, terselit-selit cerita method pula kat sini. Okay. Alright, lepas tu paper yang ke ada yang buat research, tak pakai research onion, tetapi dia pakai assure. Ha, ni, A-S-S-U-R-E, -S -E. assure. Jadi dia buatlah artikel assure tu, A tu apa kan? Okay, introduction, A pertama, analyze linear characteristic, S yang kedua, apa tu state objective, S yang ketiga, select, modify and design material, R tu adalah, sorry, U adalah utilize material, R ni adalah require learning response, itu e adalah evaluation conclusion nampak dia buat research design dia A S S U R E assure to design develop sustainable development Total development tools for social science research jadi kalau kita memang research kita pakai assure buatlah satu artikel ramai lagi orang kat luar kat sana tak tahu pun assure tu apa okey untuk apa untuk gunakan untuk apa research apa je yang boleh guna okey okey kemudian ada banyak orang gunakan adi model ni Ha, ada research yang gunakan contoh developkan modul pakai adi modul ni. Jadi kita first time orang nak explore apa adi modul ni. Kita pun nak google kan supaya nak tambahkan citation pasal adi modul ni. Jadi kita search kat Google tak banyak lagi orang bincangkan. Jadi buatlah satu artikel. you pun tulis dalam tesis adi modul tu apa. Jadi buat satu artikel research design of sustainable development di bidang kita lah ni. Sustainable development for tourism industry using the AD model. Ah ha, citalah AD model tu. Introduction, kemudian cerita satu. A analysis, D design, D development, I implementation, E evaluation. Ah ha, model, conclusion and future agenda. Ini namanya research design dalam konteks menggunakan AD models. Okay. Alright, kemudian ada yang guna DDR. Ha, sekarang ni ramai yang gunakan DDR. Assure dah, Adidas, lepas tu DDR. Boleh buat satu artikel employing DDR approach. Inter Design and Development of Sustainable Development Module. Contohnya lah, nak buat modul kat sini kan. So ni basically macam ni lah. Introduction. Kemudian ada Analysis. Kemudian ada Design and Development. Yang ni DDR. 2, 3, 4 ni lah DDR. Analyze. Design. Development. Evaluation. Kemudian Conclusion. Ataupun 71 ni saya sendiri. Semasa saya buat doctorate 2008 lah itu. Saya memang come out dengan research design baru. Jadi saya propose LSSPI Process Design. Okey, Jadi yang ni saya buat dalam topik saya lah. Cuma saya ubah suai dalam konteks ni sustainable development. So LSPI tu bermaksud mula-mula intro. L pertama look goal setting. S yang kedua structuring hierarchy. S yang ketiga set the benchmark. P adalah performance assessment. I tu improvement control plan. So saya pakai LSSPI. So dalam engineering memang digalakkan kita memang robust dekat metodologi dan design. Jadi berbincang dengan supervisor, supervisor kata kita come up dengan new research design. Inilah New research design saya LSPI ni dah copyright lah So kita kena copyright Supaya orang Nak guna LSPI ni Gunalah saya bagi Tapi dia tahu itu hak saya lah Eh Conclusion and future agenda Alright Kemudian kita masuk Lepas cerita research design Commonly Saya tahu banyak lagi perkara-perkara kan Cuma Saya ambil yang basically Lepas cerita research design Orang nak tahu tentang Population sampling Scope and setting Itu bahagian yang seterusnya Dalam outline dalam bab 3 Adalah populasi and Sampling umum je jadi kita boleh buat artikel simple macam ni. Kita mulakan dengan population. What is a population in tourism research? Jadi beza ni. Kalau cerita what is population in education research? Berbeza. What is population in automotive research? Beza. What is population in construction research? Beza. Jadi you boleh buat. Boleh buat paper ni. Ha, kan? Okay. Jadi kalau kata kubur, saya nak tahu macam mana eh, nak nak hitung, nak dapatkan populasi dalam tourism research. So you pun cerita dalam tesis kan. Alang-alang dah cerita dalam tesis, ceritalah kat sini. Contoh kan, mula-mula cerita introduction. So population, sangat penting tentukan target. Target population. Kemudian macam mana nak hitung populasi dalam bentuk statistik. Nak tahu bilangan kan, kuantiti. So macam mana nak tahu populasi in inferential statistic. Kemudian buat generalization inference from the population. Nombor tiga ni mungkin you boleh combine je sebenarnya. Nombor lima ni buat preparation on descriptive study. Preparation on the analytic study. Discussion for Malaysia Tourism Population Last kali buat bincang So dalam konteks Malaysia Macam mana kita nak identify Malaysia Tourism Population Itu ha, lebih kurang lah Yang tengah-tengah tu idea dia kan Tapi nak beritahu Last kali kita nak come out dengan uh, Di Malaysia Tourism Population tu macam mana Ada directory ke So macam mana kajal-kajal lepas Bila gunakan Tourism Industry Macam mana dia identify population ha, So you discuss nombor tujuh tu lah Minta maaf Outline tu salah tu Last kali tu bukan nombor tujuh Sepatutnya nombor Nombor lapan lah ha, dia ada ni Okay. Alright. Okay. Ini yang pertama population. Okay. Kita pergi yang kedua pula. Lepas population sampling lah. Okay. Kadang-kadang kita tak tahu. Kadang-kadang sampai kita pun tak boleh bezakan. Apa itu sampling frame? Apa itu sampling teknik? Apa itu sampling size? Ha, jadi kita cover nombor satu dulu. Sampling frame. What is a sampling frame? Definition. Important and example. Ha, jadi example kita bagi contoh kajian kita je. Jalan tesis kita Apa kajian kita Kita bagikan sebagai example Okay Touch kita lah Okay Apa tu uh, Sebelum tu introduction Definisi Apa tu sampling frame Kenapa pentingnya Kena ada sampling frame Important of sampling frame Kemudian kita bagi contoh ha, Macam mana nak measure sampling frame Buat example kita Buat satu artikel Jadi Kawan-kawan kita kat luar tu Kalau nak tahu apa tu sampling frame Boleh baca artikel kita ha, macam, macam ni Macam eh. ni What is sampling frame, frame pun Boleh buat satu artikel Okay saya cakap ni Sebab saya dah explore Banyaknya Orang yang dah tulis artikel Bagaimana metodologi Paling banyak Bidang nursing eh, Bidang nursing Silang healthcare Paling tepat bidang healthcare Bidang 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 medik ni Atau healthcare ni Banyak dia orang terbit Pasal artikel dia Tapi dalam konteks Nursing Pharmaceutical Kita tu tukarlah dalam konteks ha, Jadi Mungkin beza Dekat hospital Kiraan sampling Dia berbeza dengan Kedai education jadi you boleh keluarkan Artikel yang seterusnya Tak salah Tulis artikel macam ni Terbit Publisher Oh laju Kalau topik macam ni You boleh buat Publisher seronok Sebab dia tahu Sebab semua orang akan Cerita pasal sampling frame Dan bila cerita pasal sampling frame Memang dekat Google search engine tu Antara perkataan yang banyak Orang kira Orang nak tahu pasal sampling technique Sampling size Sampling frame Dan soalan yang orang type Biasanya orang akan type What is sampling technique What is sampling size What is sampling frame ha, Jadi kita boleh Tulis artikel dan publisher boleh terima dengan kita ambil lah tips yang 120 kemarin eh okey 74 ah ha, ni how to choose sampling technique kan ha, sama ada nak pakai yang apa yang kaedah rawak atau tidak rawak kan eh? sampling technique kita kan yang kalau kata consider yang rawak tu kita ada a uh, random sampling uh, kemudian kita ada stratified random sampling kita ada cluster sampling kita ada a uh, apa lagi satu systematic sampling kalau yang grup sebelah tu yang non probability sampling kita ada purposive dan kita ada quota, kita ada snowball, kita ada convenience, kita ada volunteer sampling. Jadi itu kita belajar. Jadi kita tak tahu dalam dalam kuantitatif, ah ha, dalam kuantitatif kebanyakan orang pakai apa? Okey, biasa yang yang basic orang pakai yang tadi itulah, random, scientific, systematic, cluster. Tapi macam saya sendiri pun walaupun saya kuantitatif research, saya guna quota. Ah ha, jadi you boleh bincangkan jugaklah ada ada yang masih lagi orang gunakan quantitative research dalam dalam non probability sampling. Maksudnya non probability sampling for quantitative research. Ah ha, tu nak buat satu artikel pun best tu. Ah ha, selalu orang cerita orang quantitative research akan pakai group probability sampling secara rawak tak guna bukan rawak. Ha, jadi ada je yang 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 orang kuantitatif ni gunakan yang yang tidak rawak. Maksudnya gunakan kaedah kota. Maksudnya kota lah. Kota tu kadang-kadang digunakan juga oleh research orang buat quantity, quantitative research. Okay sampling technique for rational and selecting representative sample Qualitative research in tourism Jadi cerita pula nak, Saya tu tukar-tukar je tajuk Tapi nak beritahu kat sini Sampling technique kebanyakan kajian dalam kualitatif Kebanyakan research dalam tourism Bidang kualitatif Apa sampling technique yang digunakan ha, Itu idea dia ha, Itu je tajuk Jadi sampling technique for rational and selecting representative untuk kualitatif research in tourism industry. Jadi mudah. Kalau you terbit artikel ni. Jadi orang researcher yang buat kualitatif. Yang dalam bidang tourism. Akan side kita lah. Sebab kita beritahu macam mana. Nak tentukan sampling teknik. Untuk penyelidik kajian dalam tourism. Dalam penyelidikan kualitatif. Jadi ada introduction. Kemudian definition of sampling teknik. Rational sampling teknik for qualitative research. How to select suitable sampling teknik. Kemudian solution. Ha, ah ni, saya sambil, sambil belajar method ni. Ha, kan? Kemudian yang ni yang favorite ni, ni memang banyak ni. Kalau kalau tengok citation orang tulis artikel ni banyak dia dapat citation. Simple calculate of sampling size ataupun how to calculate sampling size. Ha, ah, sebab ramai orang nak kira pasal sampling ni. Quantitative research in tourism industry. Saya go tu salah satu lah untuk kuanti kuanti kuali kuali lah kan. Jadi intro, definisi of sampling size, Kita dulu sampling size tu apa. Macam mana nak hitung sampling size dalam quantitative research. Kemudian nombor 4 tunjuk dalam jalan kerja Kita sendiri, contoh kita sendiri je How to calculate sampling size Gunakan example tesis kita Kemudian conclusion ha, Ini topik simple calculate of sampling size Ataupun nak tengok qualitative research punya Sampling size for qualitative research In tourism industry Does size matter? Ah, uh, kan? Yelah kualitatif guna sampel kecil. Ah, uh, kalau orang kuanti duk kira lah. Uh, berapa sampling size, nak gunakan G-Power, nak gunakan G. Morgan. Tapi kualitatif macam mana orang hitung sampling size dalam kualitatif research? Specifically, kebanyakan kajian dalam tourism industry macam mana? Adakah size tu menjadi satu ukuran? Ah, uh, menjadi satu kepentingan? So kita buatlah satu artikel, introduction, definition of sampling size, sampling size for qualitative research, how to calculate sampling size in qualitative research kemudian conclusion okey kemudian contohlah orang buat case study ni ada cerita pasal research typology dengan unit analysis biasa kalau orang buat case study dua benda ni dia kena mesti tahulah research typology dengan unit analysis jadi ceritalah identification and ambiguity in the case study research and typology what is a unit analysis so dia ada multiple unit analysis dan single unit analysis okey introduction what is a case study A generic characteristic of the case study ambiguity of unit of analysis alternative conception on the case study kemudian conclusion ini contohlah cerita pasal berkaitan dengan typology dan unit analysis dalam salah satu research strategy iaitu case case study contoh eh kat sini Okay kalau contoh sekarang ni orang nak buat uh, expanding the scope of methodology used in sustainable development research ini nak tengok scope methodology uh, so kita boleh ceritalah pertama introduction Uh, sustainable development and the environment intro dululah basically orang buat research pasal sustainable development method digunakan dia eh? dia beritahu dulu research and purpose apa kuantitatif research design diguna banyakkan orang kuantitatif uh, non kuantitatif ni kualitatif lah eh research design and toward future research. Jadi orang tahulah kebanyakan research dalam sustainable development. So dalam situasi mana orang researcher gunakan kuantitatif ataupun kuali kualitatif. Itu uh, namanya scope of methodology use. Okay, sebelum kita masuk assumption dengan procedure, di plan saya petang lah, jam pun dah almost 12.30 So nanti yang untuk 80, seterusnya 80 ke 120, kita akan sambung petang ni Okay, kita dah sampai ke 79, ha, 79 contoh outline artikel yang kita boleh terbit Merujuk bab 1, bab 2 dan bab 3, bab 3 baru lagi ni Baru kita masuk dekat research design, population sampling dengan scope and setting Uh, kita tak masuk lagi assumption and procedure. So assumption and procedure ni kita akan masuk sesi petang dua setengah nanti. Okay, ada soalan nak tanya? Ha, uh, dekat chat kosong tu tak ada soalan. Ada soalan tak nak ada. tanya? Silakan. Saya ada satu je. Okay, silakan. Okay, um, adakah kita kena buat balik data analisis kita tu? Itu je saya nak tanya. For artikel yang kita nak nak terbitkan daripada thesis kita. Yep. Um, contoh macam doktor tadi bagi satu i mean let's say it's a direct hypothesis you have one iv and one dv kan yep do you have to run back no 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 But first thing probably... first saya saya habiskan dulu yang direct apa yang ada dalam tesis saya keluarkan jadi artikel katakan ini... dah dah maximize dah habis baru saya manipulate data untuk another things Contohlah, hari tu saya punya questionnaire banyak, demografi saya pun banyak. Sebenarnya wow. kalau based pada data saya tu, saya boleh buat seribu satu analisis. Tapi yes. because to answer to my research question, my research hypothesis, saya cuma ambil yang relevant saja. Tapi kalau katakan -kala all the part yang relevant objektif hipotesis tu so saya dah publish semua, saya pergi second round iaitu baru saya manipulate data untuk another analysis. First thing first, habiskan dulu yang dalam thesis dulu. Tapi saya rasa macam mana pun dari segi figure bila kita lukis tu tak kena redraw balik lah kan doktor kan? Ah, uh, yang tu kalau tanya saya terpulang cara kita reporting thesis. Ada macam saya, saya memang detail kat appendix. Saya saya tak pening dah. Sebab semua tu saya copy oh. balik Pada appendix Tapi kalau orang yang memang Dia tak proper Dekat appendix Then dia kena buka balik oh. lah Dia bukan reanalyze Dia cuma nak buka Balik file dia balik Nak ambil gambar rajah dia balik Kan Jadi kita oh, gambar rajah dah tak ada ha, Ya correct Yang macam saya punya Yang saya rasa Um, yelah saya guna AMOS Jadi makna saya kena draw balik lah um, yep. Just One I Makna conceptual framework tu Kena draw balik kan Doktor contoh, kan Contoh-contoh doktor contoh pakai CFA So CFA tak payah lah Draw balik sebab kita memang ada Gambar raja CFA dalam tesis kita Yang tu you boleh ambil je Gambar raja CFA tu Tapi ah. Ah, Contoh je Tapi kalau contoh ada Part dalam tesis You tak ada Contoh uh, Ataupun hari tu You ambil text je You ambil dia punya apa Penjelasan je Gambar raja ah. tak ambil ah. kan Then you kena ah. buka balik lah AMOS Ah, uh, yang mungkin dah lama tak buka berabuk sikit lah mos kita tu kan Nak <laughs> cari so, maknanya, data tu <laughs> okay. Ada lagi satu opinion Saya just nak share dengan doktor before we go off the break lah Ada orang kata dengan saya You write the article first Then only you decide the journal or you will, Then only you decide on the journal Banyak orang nasihat saya macam tu You write the article first Then only you decide which journal to go Sedangkan bila saya ikut kelas doktor ni Saya nampak dia lain sikit So maknanya kita kita ada tajuk dalam kepala otak kita tapi kita tak tulis lagi kita cari jurnal dulu so dua, ke... dua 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 dua, okay okey tapi kalau saya saya rasa yang nombor satu kan research ni kalau siapa-siapa jadi chief editor dia faham jurnal ni standard jurnal ni ada standard setiap jurnal ada keunikan masing-masing ada jelas kepala berbeza-beza kan chief editor berbeza-beza so setiap chief editor ada nak gaya macam ni nak nak ada format macam tu jadi kalau kita dah buat dulu baguslah you dah buat tapi you kena buat patah balik lah You dah siap ni. Tapi you nak submit kat jurnal. Kena ubah balik tak? Kena ubah. Kena rombak balik abstract. Kena rombak balik literature review. Mana boleh terus submit? Sebab you punya literature review tak match dengan literature review dia. So you punya literature review, cara kita writing, tak sama cara literature review dekat jurnal tu, you kena rombak balik. Jadi you buat, ambil masa selama tujuh hari. Kata seminggu buat. Dah pergi kat jurnal, kena rombak balik, ambil lagi masa tiga hari. Dah sepuluh hari. Kalau macam saya, saya ambil satu hari untuk cari jurnal je. Okay. Kemudian bila nak buat, ambil masa lima hari je. Saya ambil masa total six day. Orang lain ambil masa selama mungkin sembilan hari. Antara enam hari dengan sembilan hari, siapa lagi untung? Mestilah enam hari. Minta lah doktor, saya ni memang jenis cost assumption sikit. Time, daily, cost semua saya kira. Jadi, kalau Betul, tanya saya, saya the, the, the best part is kita macam belajar tekaplah, macam kita kita belajar melukis. Kalau kita tak pandai melukis dulu, kita kan ambil kertas yang nipis, ya. kita belajar tekap. Lepas tu baru kita belajar garisan, lepas tu kita belajar colour. Lain dah kalau orang yang cakap tu mungkin dia super-super expert. Dia lain dah Dia dah tahu dah Oh saya nak hantar ke Emerald Dia dah buat siap-siap Dia tak payah <tuk> share jurnal dah Sebab dia dah biasa Dengan tulis artikel Tapi kita ambil Jadi saya Dan rakan-rakan semua Mungkin kita baru nak start Baru nak mula Jadi macam kita nak belajar tekap Jadi it's good Kita dapatkan jurnal money Kita nak hantar Dan kita belajar dekat jurnal tu Apa spek dia ada Baru saya buat Ah ha, jadi consider dia macam tu agak lebih structured lah. Tapi kalau kata you memang jenis orang yang rajin, saya tak oh, tak, tak apa, saya buat je dulu. Kemudian nanti saya betulkan balik. Ada orang yang memang oh, dia boleh buat kerja dua tiga kali. Saya sikit pantang lah ha, mungkin orang bidang engineering, quality engineering ni memang dia cuba elak buat buat benda yang berulang-ulang walaupun you tahu kita boleh structuredkan cara yang lebih baik. Tapi betul cakap tu saya boleh terima. Dua-dua keadaan boleh terima. Okey, cuma orang yang dah siap draft dia kena buat homework juga. Dia tak boleh. Udah oh, ada draft, pergi kat journal, terus submit. Ah, takkan boleh. Dia kena still kena orang kata customize dia kena apa make up make up sikit lagi untuk Jadi match dengan dia. Jadi strategi dia saya fahamlah kita cari journal sebab journal setiap journal different way Yap. of writing up kan. Ah, okay. Hmm. saya faham sekarang. Jadi jadi doktor kena fikir juga kadang-kadang jenis ni kita tahu lah dia punya PL dia kita tahu hmm. dari segi darjah kesenangan, kesukaran, cepat, lambat kita pun ada demand antara Q1, Q2 yeah. so <tuk> kita ada request kita jadi kita kena, kita, kita kena tentukan spek kita kita nak apa kita cari jenis yang fulfill spek Bawa kita kita macam orang kata macam all out lah okay, kita dah tahu dah kat mana kita nak pergi kita dah tahu dah jenis apa nak pergi kita dah kenal lah chief editor siap kau aku betul-betul ikut spek ni ha, jadi chances kita lebih tinggi lah ha. Tiap-tiap bulan doktor buat artikel Maknanya ada 12 artikel setahun 12-12 artikel ha, later, Saya Jawapan tu saya tak Jawapan tu saya tak Jawapan saya Student saya lah Saya dah macam uh, Mungkin stage saya lah Almost 2-3 years ni Memang saya dah tulang, uh, Kurang tulis artikel Memang Lebih kepada orang kata Share dekat student Share dekat kawan-kawan Macam TOT Saya kurang menulis lah Jadi banyak advisor lah uh, Jadi banyak juga orang tulis artikel Lepas tu nak masukkan nama saya Saya kata tak perlu Kalau saya tak buat Jangan masukkan nama saya Jadi ini stage saya lah bukan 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 tapi saya akan come back lah orang kata kena come back pula saya plan 2022 lah 2022 boleh saya start tulis artikel balik saya banyak doktor 2008 punya research grant pun saya tak buat artikel lagi banyak lagi saya tak saya tak buat jadi kena ada sit down kena tulis artikel tulis artikel ni tak bagi saya tak susah tapi nak kena the right time ya the right time and the right place lah ha, kalau betul-betul saya betul dah start memang dia tak boleh undur tu dia dia datang je saya pernah tulis artikel satu hari tiga artikel That that tu memang team yang cantik pagi satu artikel, petang satu artikel, malam satu artikel. Uh, dapat teammate yang cantik boleh buat. Jadi maksudnya nak dapat yang tu bukan senang. Dalam 365 hari nak cari satu hari macam tu pun boleh sungguh senang. tapi kalau tanya saya, the best part kalau macam kita, you have the very good time, buat sikit-sikit lah. Yang paling penting, you dah buat beberapa artikel, dah ada outline. Okay, esok-esok top up yang ni sikit, top up sini sikit. Ataupun yang kedua tadi, ajak kawan, ramai-ramai kawan kawan sikit kan. Kita dah buat sikit basic outline. Ha, jadi kita ajak kawan, -kawan kita industri-industri lain Cooperate kor sama-sama. Itu baguslah. Itu strategi cantik. Satu lagi tu, kawan-kawan boleh daripada bidang yang berlainan ke sebab kalau kita gang okay. banyak dengan budak kesian orang kesian dia kat kan. dia. Kesian kat dia. Kita tak apa, kita memang bidang oh. kita. Takut kita ambil orang bidang bahasa. Nanti kalau bidang bahasa, untuk promotion dia tak dihitung. Kesian kat dia. Okay. memang boleh dari segi law boleh. Tapi kesian untuk dia lah. Kalau dia setakat nak memenuhi KPI umum boleh lah. Untuk kenaikan pangkat biasanya kita tolak. Untuk dia lah dia tolak. Macam kawan saya dia memang ada nama dia ada sebab dia buat orang bahasa. Tapi dia kata aku kalau nak kenaikan pangkat aku terpaksa tolak semua tiga dia sebab tak dikira. Sebab bukan bidang dia. Itu itu kelemahan dia lah. Boleh ajak orang lain tapi kadang, kadang kita fikirkan dua dalam satu lah. Kadang-kadang kesian kat dia lah. Kadang-kadang dia tak dapat dia punya kredit untuk kenaikan pangkat atau sebagainya. Invite lah cari-cari. Ha, biasalah doktor kalau dah cari kawan-kawan ni kadang-kadang boleh je cari kawan tak kawan rasa ramai nak cooperate. Ha, cuma ramai nak nak kerjasama tu. Ha, nak menumpang nama tu ramai. Nak buat tu tak apa, -apa nak ramai. Ha. Okay. Ada soalan? Um, uh, saya belajar baru daripada hari ni. Ha, Kita sama-sama belajarlah. Eh? Last semester saya tulis dulu baru as we suggest dia tapi suka sebab perlu tukar format reference. Ah ha, ni contohlah tak tukar reference, nak tukar format. Is it okay? Is good sebab kita dah draft artikel, at least artikel dah siap kan. Tapi still kita kena custom kita punya artikel ikut spec dia ha, bagi saya kan. Jadi dua-dua tak ada salah. Saya masih berfikir macam mana nak transfer tesis saya jadi empirical paper. Uh, Catherine, ha, Catherine soalan saya, saya, Catherine rasanya kena kena faham betul-betul Soalan Catherine ni daripada hari pertama lagi Catherine tanya empirical Empirical ni Catherine bermaksud data, yang ada data Kita tak masuk data lagi tau Contoh yang saya bagi ni, kita masuk bab 3 belum ada data Nanti petang ni Catherine masuk pilot, paper pilot So paper pilot tu paper empirical uh, Masuk paper yang ada data Ha, macam kita buat tesis, ada intro, ada LR, ada method, ada analisis. Ada analisis, ha, yang tu ada kesimpulan, ha, yang tu barulah kategori empirical. Kalau setakat buat general review, buat SLR, buat conceptual, belum empirical lagi sebab tidak menggunakan data sebenar. Data sebenar bermaksud data yang kita collect, kita kumpul, kemudian kita analisis, dan kemudian kita jadikan artikel. Itu ha, jadikan paper empirical. Itu ha, namanya paper empirical. Paper critical tu macam biasa, macam you baca artikel, you cari jurnal, yang baca jurnal tu ada data, ada analisis. Ah ha, tu paper empirical lah. Paper paper empirical mesti ada analisis. Dia kena analisis pada data yang dikumpulkan tu. Ah ha, tu namanya kat empirical. Eh. Okay. Okey, kalau tak ada apa kita break dulu. And kita sambung balik dua setengah nanti sebab soalan pun tak ada. You simpan kalau tiba-tiba tengah rehat, tengah makan nanti kalau ada soalan nak nak tanya nanti kita kita sambung pukul 2.30 Macam biasa saya off dulu video ni Untuk sesi uh, pagi ni Kita akan ada juga satu video untuk sesi petang Untuk kita sambung lah Untuk assumption and procedure Masih lagi dekat bab 3 Sebelum kita masuk bab 4 dan bab 5 Okay, alright Terima kasih semua Nanti kita sambung Kita jumpa balik 2.30 Terima kasih semua